Datuk Seri Ahmad Faizal berkata demikian ketika ditanya mengenai persediaan bersatu sekiranya berlaku pembubaran DUN Johor dan desas-desus PRN Johor yang akan dilakukan dalam masa terdekat. Beliau dalam pada itu berkata tiada masalah sepanjang bekerjasama dengan pemimpin Barisan Nasional. Saya di peringkat persekutuan memberi sokongan padu kepada Yang Berhormat Perdana Menteri yang datangnya daripada Barisan Nasional. Saya bekerja di Kementerian Belia dan Sukan, timbalan menteri saya datangnya daripada Barisan Nasional. Tidak ada masalah, kami bekerja dengan begitu baik. Mungkin ada segelintir satu atau dua pemimpin daripada Barisan Nasional yang memikirkan perlu ada perpecahan supaya menguntungkan mereka. Wallah. Kabar mengenai pembubaran DUN dan PRN Johor bertambah kuat apabila parti politik termasuk Pakatan Harapan Johor mengakui ada membincangkan perkara itu dalam mesyuarat mereka baru-baru ini. UMNO akan terus mendengar suara akar umbi dan suara rakyat seperti yang tersemat dalam sejarah panjang perjuangannya. Justru Presiden Parti Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata barisan pimpinan sedia ada tidak akan sesekali berpaling dan mengabaikan suara akar umbi. Dalam hantaran di Facebook, beliau memberitahu faktor utama kepada kekuatan dan kebangkitan UMNO selepas pilihan raya umum ke-14 adalah kemuafakatan setiap ahlinya. Katanya sudah terbukti sinergi ketetapan akar umbi UMNO yang kemudian diterjemahkan pimpinannya adalah tepat. Beliau berkata selepas PRU 14 berakhir, musuh-musuh UMNO berusaha menamatkan sepenuhnya riwayat parti terbesar orang Melayu itu sehingga ke tahap presidennya diugut dan digertak supaya parti dibubarkan atau akan menanggung akibat. Malah menurut beliau ada sebilangan pemimpinnya goyah ditawar keselesaan, jawatan atau kedudukan untuk melompat parti dan menghasut ahli UMNO, konon parti itu sudah tiada masa depan. Hukum mengusahakan perpaduan antara PAS dan UMNO dari segi syarak adalah wajib dan bukannya sunat. Demikian menurut Ahli Parlimen Kuala Nerus, Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Aman Razali yang baru sahaja dipecat sebagai Ahli Jawatankuasa PAS Pusat semalam. Menerusi hantaran di Facebook, katanya menjadi tanggungjawab pemimpin untuk memperkasa dan menyuburkan perpaduan antara dua parti tersebut melalui muafakat nasional. Menurut Datuk Dr. Muhammad Khairuddin, MN yang dimeterai pada 14 September 2019 berjaya mendamaikan dua kelompok umat Islam berbangsa Melayu yang berperang lebih 41 tahun sejak 1978 kerana politik. Terdahulu pada Jumaat, Datuk Dr. Muhammad Khairuddin digugurkan daripada jawatannya sebagai AJK PAS Pusat dan perkara itu disahkan oleh Presiden Parti Tan Sri Abdul Hadi Awang. Bagaimanapun punca sebenar penyingkiran bekas Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi itu tidak diberitahu. Kerajaan bersetuju untuk pengambilan pekerja warga asing dalam sektor yang dibenarkan. Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan berkata proses permohonan bagi pengambilan pekerja warga asing itu akan dibuka secara berperingkat mulai 28 Januari. Menerusi kenyataan, Datuk Seri M. Saravanan berkata permohonan bermula 28 Januari adalah untuk pengambilan 32,000 pekerja warga asing dalam sektor peladangan secara pengecualian khas. Manakala permohonan pekerja warga asing untuk sektor-sektor lain yang dibenarkan bagi penggajian pekerja asing termasuk sektor peladangan tanpa pengecualian khas akan mula dibuka pada 15 Februari. Permohonan boleh dibuat oleh majikan di laman web www.fwcms.com.my. Dalam pada itu, Datuk Seri M. Saravanan turut menggesa semua majikan agar patuh SOP kemasukan pekerja warga asing yang ditetapkan kerajaan. SOP tersebut merangkumi 4 fasa iaitu pra-pelepasan, semasa ketibaan, selepas ketibaan iaitu tempoh kuarantin dan pasca kuarantin. Semua pekerja warga asing perlu menjalani tempoh kuarantin 7 hari dan ujian saringan COVID-19 sebanyak 2 kali dalam tempoh itu yang akan ditanggung majikan.
Ketika ini, semua pusat kuarantin dan hotel bagi tujuan kuarantin berada di Lembah Kelang dengan kapasiti yang boleh ditampung hanya 10,000 orang pada satu-satu masa. Sehubungan itu, Datuk Seri M. Saravanan mengalu-alukan mana-mana pihak yang berminat menawarkan khidmat sebagai pusat kuarantin atau hotel bagi tujuan kuarantin dengan mematuhi syarat serta kriteria ditetapkan Agensi Pengurusan Bencana Negara dan Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri. Amalan menderma darah mampu memupuk nilai murni dan tanggungjawab dalam diri sendiri serta masyarakat. Dengan menderma darah, ia memberikan sinar kepada mereka yang memerlukan. Berikan sokongan anda. Jadilah penderma darah. Kira-kira 240 atlet Johor terpaksa menarik diri daripada mewakili kontingen negeri ini pada Sukan Malaysia Sukma 2020 Kuala Lumpur yang dijangka berlangsung tahun ini disebabkan faktor usia, melanjutkan pengajian atau atas alasan kerja. Pegawai Belia dan Sukan Majlis Sukan Negeri Johor, Muhammad Syafiq Hassan bagaimanapun menjelaskan tempat atlet berkenaan diganti atlet lain menerusi program-program pembangunan MSNJ. Katanya di Johor, hampir 40% daripada 600 atlet sudah menarik diri daripada program sukan. Muhammad Syafiq berkata Sukma 2020 Kuala Lumpur diharap dapat menjadi platform untuk menguji pasukan dan atlet Johor dalam persediaan untuk menjadi tuan rumah tamasya berkenaan pada tahun 2024. Beliau pada masa sama memaklumkan kontingen Johor sentiasa bersedia untuk menghadapi Sukma 2020 Kuala Lumpur, memandangkan sesi latihan atlet dilakukan secara berterusan. Oktober lepas, Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu berkata, Jawatankuasa Tertinggi Sukma bersetuju menangguhkan tamasya sukan Sukma Johor hingga ke tahun 2024 di samping bersetuju supaya Majlis Sukan Negara menganjurkan Sukma dan para Sukma 2020 di Kuala Lumpur tahun ini. Saya Muhammad Presiden bin Ardi, Muhammad Aizat Iqbal bin Anwar. Saya Muhammad Anid bin Kasidan. Sirina Aisyah binti Timbalan Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri T. Lianker mencadangkan pindaan bagi jadual pertama Akta Pembangunan Sukan 1997 dan yang berdaftar di bawah Pesuruhjaya Sukan Malaysia. Pindaan itu bagi memasukkan tarian singa dan e-sport untuk dikategorikan sebagai aktiviti sukan. Datuk Seri T berkata ketika ini cadangan itu sudah dibawa ke peringkat Suruhanjaya Sukan bagi proses-proses pindaan yang akan dibawa ke peringkat Peguam Negara. Beliau berkata demikian. Dalam jadual satu senarai aktiviti-aktiviti sukan, Akta Pembangunan Sukan 1997, e-sport dan lion dance pun tidak disebut sebagai satu kategori sukan by itself. Sebenarnya kedua-dua adalah dalam recreational sport. Jadi kita akan mencadangkan pindaan supaya menyenaraikan e-sport dan juga lion dance sebagai satu sukan, kerana lion dance pun melibatkan banyak-banyak seni, disiplin sukan, latihan sukan dan sebagainya, dan ada competition. Selepas merasmikan pertandingan tradisional tarian singa dan pembukaan semula wajah baharu Sungai Wang Plaza di Ibu Negara. Jelasnya cadangan pindaan bagi tarian singa disenaraikan sebagai aktiviti sukan kerana mana-mana pertandingan itu sebelum ini tidak boleh dibawa ke peringkat kejuaraan. Kali terakhir Akta Pembangunan Sukan 1997 itu dipinda pada tahun 2000 dan 2004 bagi tujuan penambahbaikan. Kita lebih daripada 10 tahun tidak mempunyai pindaan akta ini, dan sukan-sukan sekarang semakin canggih dan semakin spesifik. Jadi kita perlulah mengupdate senarai-senarai ini supaya persatuan-persatuan yang ditubuhkan
mencerminkan sukan-sukan yang telah diiktiraf dalam Akta Pembangunan Sukan, dan supaya industri-industri sukan ini dapat ditapis urus dengan lebih baik dan mengikut Akta Undang-Undang Pembangunan Sukan. Beliau berkata ketika ini Suruhanjaya Sukan dalam proses untuk mengkaji pendaftaran persatuan yang melibatkan aktiviti sukan namun tidak dikategorikan dalam senarai Akta Pembangunan Sukan 1997. Lelaki yang dilaporkan terjatuh ketika berkayak di Georgetown, Pulau Pinang semalam ditemukan lemas di 3.0 batu nautika berhampiran jambatan kedua Pulau Pinang. Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Pulau Pinang, Kapten Maritim Abdul Razak Muhammad memaklumkan mayat Tony Liu, 48 tahun dari Taman Alma Bukit Mertajam dikesan dalam keadaan terapung pada 8.35 malam tadi. Maritim Malaysia menerusi Maritim Rescue Subcenter MRSC Langkawi menerima laporan berhubung kejadian itu pada 7.20 malam. Operasi mencari dan menyelamat diaktifkan dengan mengatur gerak bot kilat 4 ke lokasi bagi melakukan pencarian. Rakan mangsa mendakwa cuba menghubunginya namun gagal sebelum menemukan kayak yang dinaiki mangsa dalam keadaan terbalik di perairan Batu Kawan pada 6 petang. Operasi cari lamat membabitkan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Pulau Pinang, Pasukan Polis Marin Batu Uban dan rakan mangsa yang turut berkayak di sekitar kawasan itu. Mayat mangsa dibawa ke jeti Batu Musang sebelum diserahkan kepada Balai Polis Batu Kawan bagi tindakan lanjut. Kerajaan disaran menubuhkan satu jawatankuasa khas untuk memperkasakan usaha konservasi penyu secara lebih serius demi menyelamatkan kemandirian haiwan terancam itu. Ketua Makmal Penyelidikan Luar Institut Oceanografi dan Sekitaran Universiti Malaysia Terengganu, Dr. Muhammad Uzair Rusli berkata, kerajaan juga perlu sediakan peruntukan dan tenaga pakar khusus dari pelbagai jabatan dan agensi kerajaan, universiti, pertubuhan bukan kerajaan, sektor korporat dan komuniti nelayan tempatan untuk menyokong usaha konservasi. Sejak kebelakangan ini, kes kematian penyu semakin meningkat dan memberi petanda sudah tiba masanya untuk kerajaan lebih serius dalam mencari jawapan sebenar yang menjadi punca kematian. Beliau berkata selama ini hanya 2 punca kematian yang kerap dilaporkan, iaitu tertelan plastik dan lemas kerana terperangkap dalam pukat nelayan. Menurutnya, setiap kematian penyu perlu dibuat berdasarkan oleh pakar otopsi untuk melihat punca kematian sebenar secara saintifik. Semalam, 2 penyu agar ditemui mati terdampar di Pantai Batu Buruk dan Pantai Seberang Takir, menjadikan 5 kes kematian penyu di Terengganu sejak awal bulan ini. Justru penubuhan jawatankuasa khas sangat penting kerana penyu berperanan dalam mengekalkan kesihatan dan kestabilan ekosistem lautan. Malah setiap spesies penyu ada peranan tersendiri kerana diet mereka berbeza. Sekian buletin bernama waktu ini. Lindung diri, lindung semua. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam hormat. Hujan lebat sejak jam 6 petang Jumaat menyebabkan beberapa kawasan termasuk laluan utama. Kampung ni dah kira macam tenggelam. Sedih pasal rumahnya dah tak ada apa-apa langsung. I think second banjir yang paling teruk lah. Sedikit sebanyak inisiatif yang kita buatlah. Bantuan-bantuan memang mencukupi melebihi. Saya berbesar hati, terima kasih. Sebab kita ni semua satu Malaysia.
segar di pagi hari, terus bangkit yakin berdiri. Segala sentosa. Good morning, good afternoon, and good evening. Almost 2 million cases of COVID-19 were reported in Europe last week, the most in a single week in that region since the pandemic started. Almost 27,000 deaths were reported from Europe, more than half of all COVID-19 deaths globally last week. COVID-19 is surging in countries with lower vaccination rates in Eastern Europe, but also in countries with some of the world's highest vaccination rates in Western Europe. It's another reminder, as we have said again and again, that vaccines do not replace the need for other precautions. Vaccines reduce the risk of hospitalization, severe disease, and death, but they do not fully prevent transmission. Some European countries are now reintroducing restrictions to curb transmission and take the pressure off their health systems. We continue to recommend the tailored and proportionate use of testing, masks, physical distancing, measures to prevent crowding, improve ventilation, and more. And get vaccinated when it's your turn. Every country must constantly assess its situation and adjust its approach accordingly. With the right mix of measures, it's possible for countries to find the balance between keeping transmission down and keeping their societies and economies open. No country can simply vaccinate its way out of the pandemic. It's not vaccines or. It's vaccines and. And it's not just about how many people are vaccinated, it's about who is vaccinated. It makes no sense to give boosters to healthy adults or to vaccinate children when the health workers or older people and other high-risk groups around the world are still waiting for their first dose. The exception, as we have said, is immunocompromised individuals. Countries with the highest vaccine coverage continue to stockpile more vaccines, while low-income countries continue to wait. Every day, there are 6 times more boosters administered globally than primary doses in low-income countries. This is a scandal that must stop now. We have shown that COVAX works if it has the vaccines. COVAX has now shipped almost 500 million vaccines to 144 countries and territories. All countries have started vaccinating except 2, Eritrea and the Democratic People's Republic of Korea. The vast majority of countries are ready to get those into arms. But
they need the dose. To reach WHO's target of vaccinating 40% of the population of every country by the end of this year, we need an additional 550 million doses, about 10 days production. Earlier this week, I participated in a meeting of foreign ministers convened by US Secretary of State Antony Blinken. I welcome the ministers' commitment to achieving WHO's vaccination targets and to continue meeting to track progress so that the targets are achieved, the 40% by the end of this year. With a concerted effort by countries and manufacturers, we can get there. Vaccines alone will not end the pandemic, but we cannot end the pandemic unless we solve the global vaccine crisis. And COVID-19 is not the only vaccine crisis we face. A new report by WHO and the US Centers for Disease Control and Prevention shows that more than 22 million infants missed their first dose of measles vaccine last year. 3 million more than in 2019, making the largest increase in 2 decades. 24 measles vaccination campaigns in 23 countries were postponed because of the COVID-19 pandemic, leaving more than 93 million people at risk of one of the world's most contagious pathogens. The report shows that compared with 2019, reported measles cases decreased by more than 80% in 2020. But this decrease is cause for concern, not celebration. Measures to prevent the spread of COVID-19 may have contributed to a reduction in transmission of measles. But the decrease also reflects the fact that fewer specimens were sent for laboratory testing last year than any year in the past decade. The drop in vaccination, combined with weak monitoring, testing and reporting, create the ideal conditions for explosive outbreaks of measles. WHO and our partners are continuing to work with countries to resume vaccination campaigns, make up the ground we have lost, and drive progress towards measles elimination. Finally, inequitable access to life-saving products is unfortunately not just a problem in COVID-19, it is a problem in many diseases, including diabetes. This Sunday is World Diabetes Day, and this year we're celebrating the 100th anniversary of insulin. Insulin makes a deadly disease manageable for 9 million people with type 1 diabetes. For more than 60 million people living with type 2 diabetes, insulin is essential in reducing the risk of kidney failure, blindness, and limb amputation. The scientists who first discovered insulin a century ago refused to profit from their discovery and sold the patent for just $1 US. Unfortunately, that gesture of solidarity has been overtaken by a multi-billion-dollar business that has created vast access gaps. 1 in every 2 people who need insulin for type 2 diabetes does not get it. A new WHO report finds that high prices, low availability of human insulin, a market dominated by 3 companies, and weak health systems are the main barriers to universal access. WHO is working with countries and manufacturers to increase access to insulin for everyone who needs it. Tariq, back to you. Thank you, Dr. Tedros. We will now open the floor to questions, and we will start with Christophe Vogt from Agence France Presse. Christophe.
Hello, can you hear me? Very well. Okay, thank you for taking my question. It's about the two antiviral pills that have been showing promise recently against COVID-19. But as far as I understand, they also have some limitations. The symptoms have to be detected early, which would mean testing, which would mean that low-income countries, once again, would have a hard time using those new drugs. So I was just wondering if you could tell us about their efficacy, but also the limitations. Thank you. Thank you, Christoph. We will ask Dr. Diaz if she could take this question. Dr. Diaz? Thank you, Chris, for the important question. I'll just address the things that I can and then tell you what we're doing in process to develop our clinical guidelines. So just to be clear that we at this point have not convened our guideline development group panel, which is the expert panel that helps us write the guidelines. So at this moment, we are processing the totality of the evidence, meaning taking in the trial data, doing a meta-analysis and grading the data to present to the guideline development group that then will help us draft and write our guidelines. So in preparation for that, we have been examining the data. We do know the trials did enroll patients who are early in their symptom onset, so less than 5 days. So that is true. So that means someone has to know themselves that they, maybe I have COVID and then get tested to get a confirmatory test. Also, the studies were done in high-risk patients, meaning those are patients with at least one risk factor for severe disease or hospitalization. So I think that's another important aspect. We also know that the studies of molnupiravir, which is the trial data that we are looking at right now, did not give the drug to women who were pregnant. So that's another consideration in that drug and the safety profile of that drug. So we are looking at the estimates of effect from the studies. And so I can't tell you right now what the meta-analysis results are because we don't have that yet. But we hope in about 3 weeks that we'll have a GDG meeting because we still need to carefully look at that evidence to write the guideline. In regards to other considerations, I think it's also important we will be considering whether or not monotherapy, such as with one antiviral, may lead to resistance and what that risk would be, as we've seen with some of the monoclonal antibodies with just using one monoclonal antibody, there may be a risk of developing resistance. So that will be something we will also be looking at. And then as well, in preparation for any new drug, such as well as was done for the vaccines, good pharmacovigilance programs and practices need to be into place. So any place, low, middle income countries, high income countries need to have a pathway to monitor the implementation of these drugs in the case that we do write the recommendation to ensure that when it goes out in a bigger population, that the safety profiles are closely monitored in addition to the virus itself and development of resistance or variants. Thank you. Over. Thank you, Dr. Diaz. Dr. Simon? Just on the issues, thank you, Janet, on the issues regarding the availability at country level. We very much welcome once the studies are concluded by WHO and if the small, we call these small molecules, they are pharmaceutical products. They are very welcome if they prove to be safe and efficacious because of the capacity to produce in more places. There are more manufacturing capacity in the globe for pharmaceutical products that are not biotherapeutics like the monoclonal antibodies. We already have a few monoclonal antibodies in WHO's guidelines, and they face not only the problem of the difficult clinical management, but also the availability, and the production is very concentrated in few manufacturers. And with this type of antivirus, if they prove to be safe and efficacious, we do have already a voluntary license to several generic producers, which will increase the availability in the market. So this is potentially very good news. Dr. Ryan? Like with Mariangela, very much welcome these new data. I mean, one of the things we have been waiting for is effective small molecules, and relying on immunomodulators has been great. It saved lives, but having drugs that are directly able to disrupt the virus replication
is very, very welcome. I think, though, we have to also remember that the primary prevention for COVID-19 is vaccination and avoiding getting infected in the first place. But clearly, having a second-line approach of being able to treat those who do get infected is very attractive, and being able to save lives in that manner is very effective. So this is one of these situations where the strategy will have to evolve and have many layers in our strategy. Our primary strategy is to prevent infection. Our secondary strategy are prevent infection and prevent infection leading to severe disease, and in those infected to be able to treat high-risk people. And as Janet said, rolling out any new molecule at this stage, these molecules have been tested in hundreds of people. To extend these therapies to potentially hundreds of millions of people is going to take a very careful process to assure safety, pharmacovigilance, surveillance, and ensuring that the right patients, as Janet said, at least initially, high-risk patients in clinical settings are going to be able to access these drugs. And that does bring in the issue of having appropriate diagnosis both clinically and from a laboratory point of view. And what it speaks to is having well-integrated detection and clinical management systems that care for and support patients with oxygen, with anti-inflammatories, with these drugs, and at different stages of the course of disease. But to have a drug potentially coming down the pipe that can treat high-risk patients earlier in the course of disease is good news. But we wait to see the meta-analysis, we wait to go through the process. WHO will work with partners to ensure, under Mariangela's leadership, that we have the safest and most efficacious products available, and then obviously trying to get to the point where they can be produced at a price that people can afford. So I think it's all going in the right direction, but we just need to move step by step in a methodical way to ensure that clinical care for COVID can improve using these molecules. But we also have to focus on basic supportive care, oxygen, and all of the other things that we know at this point can save lives. My question is on booster dose. Is it needed at all, or will it be must for all? What is WHO's take on it? More than 30 countries are already administering a booster, though evidence from breakthrough infection and secondary infection in India show that COVID is generally affecting one mildly post-vaccination. Thank you. Thank you for that question. I think this is a very hot topic, and it's, we see, as you mentioned, a lot of countries doing boosters. So WHO is basically following the science and the data. So we have the scientific evidence based on which we will make the recommendations. And as you know, we have the strategic advisory group of experts that makes the policy recommendations on vaccines. So they're tracking the studies around the world very closely. And we really need more, high quality data coming from more countries, because the more representative the data that we can base our guidance on, the better. Right now, there's high quality studies coming only from a couple of countries and only on a couple of vaccines. So I think there is a lot of scope for many countries, including India, to really start providing more data from the populations, because of huge numbers of people who've been vaccinated. And what we would like to see is data on breakthrough infections, mild, moderate, severe, leading to hospitalizations and leading to death. Now, what was mentioned earlier also by Dr. Ryan and Dr. Maria was the fact that the surges that we're seeing in many countries today, including in Europe, are resulting in hospitalization and deaths largely among the unvaccinated groups, especially if those unvaccinated people are older people, vulnerable, with comorbidities. So I think the bottom line is that vaccination with any of the approved vaccines is protecting to a large extent against becoming seriously ill. You can still get infected, but the protection against severe disease is high, even with the Delta variant, which does cause you some reduction in protective efficacy, but it's still extremely high. And so what's driving hospitalization and deaths today globally is the unvaccinated across the world, in countries which have lack of supplies, but also in countries which have enough supplies. It's that 30-40% of people who are still not vaccinated. So I think this is where countries need to focus on reaching those populations rather than on giving additional doses to those who have already received a primary course
except, of course, we've said repeatedly that, people who have underlying immune conditions which don't allow them to mount a good immune response, they might need a third dose. But the majority of people today globally who are falling sick are those who have not had their primary course. So this is where I think countries need to look at their own populations and try to prioritize, get the second dose to people who've only had one dose, reach all those vulnerable groups before we start doing boosters, because we have limited supplies. And also share. Countries which have excess supplies, which have already vaccinated their priority populations, let us share with those countries which have not. There's a 25-fold difference today between countries, high and upper middle income countries, in doses per 100 people compared to the low income countries. So that inequity needs to be addressed. And as Dr. Ryan and others have said, vaccines are a very good tool that we have, but we need to continue to use the other tools, because this virus is still transmitting and circulating quite actively and aggressively globally. So we cannot let down on the other public health measures. So it's a combination. Thank you.
Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB menerima lebih 300 permohonan dan semakan kelayakan untuk pembaikan serta membina rumah pasca banjir di bawah inisiatif Rumah Kasih Keluarga Malaysia di Pusat Sehenti Tabika Kemas, Bukit Canggang. Inisiatif ini untuk mempercepat proses pendaftaran dalam menyegerakan bantuan kepada mangsa banjir yang layak. Bagi meringankan beban mangsa, KPLB turut memperuntukkan 50 juta di bawah inisiatif Rumah Kasih Keluarga Malaysia. Di bawah inisiatif tersebut, mangsa yang layak akan menerima RM15,000 untuk membaiki rumah, RM56,000 untuk membina baharu di Semenanjung dan RM68,000 untuk bina baharu di Sabah dan Sarawak. Setakat ini, KPLB telah menerima jumlah 1,879 unit rumah untuk baik pulih di kawasan banjir seluruh negara, manakala 165 untuk bina baharu rumah. Sukarelawan MITI dan agensi di bawahnya berkampung di Johor selama 4 hari bagi membantu mangsa banjir pada Selasa. Barangan keperluan asas turut disumbangkan kepada mereka yang terkesan. Sukarelawan tersebut berjaya meneruskan misi bantuan di beberapa kawasan sukar dilalui dengan menaiki pacuan 4 roda yang disumbang pelbagai badan korporat. Banjir yang berlaku baru-baru ini menyebabkan jalan di Kampung Jerang terputus dan ia menyukarkan 20 pelajar untuk ke sekolah pada hari pertama ia dibuka. Kehadiran anggota ATM menjadi penyelamat keadaan apabila kesemua pelajar dibawa menaiki sebuah bot tempur untuk menyeberang Sungai Teriang. Selain bantuan itu, ATM juga bakal menyiapkan jambatan baharu di kampung itu pada 22 Januari ini. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, wahai Tuhan kami mohon perlindungan-Mu dari segala penyakit sopak, gila, penyakit kusta dan dari segala penyakit-penyakit yang berbahaya. Ya Allah, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami ini sangat lemah, ya Allah. Tidak ada daya dan upaya melainkan dengan bantuan dan pertolongan-Mu, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, angkatlah wabak ini daripada kami, jauhkanlah dia daripada kami. Ya Allah, wahai Tuhan kami, sembuhkanlah sahabat-sahabat kami, jiran tetangga kami, masyarakat kami daripada penyakit ini. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkan dosa-dosa kami, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkan dosa kedua ibu bapa kami, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa setiap kaum muslimin, ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah kami dunia dan akhirat. Hujan lebat sejak jam 6 petang Jumaat menyebabkan beberapa kawasan termasuk laluan utama. Kampung ni dah kira macam tenggelam. Sedih pasal rumahnya dah tak ada apa-apa langsung. I think second banjir yang paling teruk lah. Sedikit sebanyak inisiatif yang kita buatlah.
bantuan-bantuan memang mencukupi melebihi. Saya berbesar hati, terima kasih. Sebab kita ni semua satu Malaysia. Mulu National Park, a well-known rich natural heritage in Malaysia which has made a name for itself as one of the world's nature wonders. Its extensive and magnificent cave networks has fascinated visitors from far and near. Your visit to Malaysia will be complete with a trip to this tropical wonderland. The Mulu Caves holds the world's record as the largest known natural cave ever discovered. We will now invite you to tour this fantastic nature park. To get to Mulu National Park, you have to go to Miri, a bustling and fast-growing town which is also famous for its oil production. The town, which is expected to turn into a city status by the year 2005, is accessible by air, sea and road. From here, visitors to Mulu National Park can fly in an 18-seater twin-otter light aircrafts operated by Malaysia Airlines, or take a drive and ride in express boats which ply commuters on a daily basis. Mulu National Park covers an area of 544 square kilometers, rich in tropical flora and fauna. Its peak is the second highest in Sarawak, and the caves found within it are considered the largest caves network in the world. Visitors can also visit the park via Limbang, which is in the northern tip of Sarawak, through a jungle route known as the Headhunters Trail. The park has a ready accommodation for 800 visitors at any one time. It has a 4-star international hotel, rest houses and chalets, all to cater to the needs of tourists and visitors who come here to seek for adventure. Coming close to this nature's wonder, it makes you feel as though you are entering a different world, a beautiful world unmatched anywhere. Undoubtedly, Mulu National Park holds many secrets. Before embarking on your adventure, a good preparation is needed on the part of the adventurer, as it demands a lot of energy and tact to venture into this tropical wonderland. The early morning sun, peering through the virgin forest canopy, reflecting upon the surface of a clear jungle pool. What a beauty! Within the park perimeters are peat swamp forest, heath and mixed dipterocarp at lower elevation, upward through limestone and moss forest to the stunted upper mounted vegetation at the summit.
The expedition begins with great hopes and expectations. We are going to Clearwater Cave. It would be a whole day of adventure. The cave is 101 kilometers long, the longest in the world. To reach it, we have to travel by boat for 15 minutes through the Malina River. To enter the underground river, we have to use a special kind of boat. Swimmers can take a dip in the river, flowing within the cave if you like. How long is it, Pet? How long? 103 kilometres. 103 kilometres. The 8th longest in the world. Yeah. Number 8. It is a never-ending struggle between the softly dripping water and the hard stone surface, between hardness and softness. Obviously, hardness erodes under the constant and persistent, soft, tiny drips. Among more than 1,500 plant species here, there are a few rare species which have rich medicinal values, for example, as aphrodisiac. A few hundred meters upriver from the entrance of Clearwater Cave is the Wind Cave. It takes a 10-minute boat ride to reach it. It looks rather like an ancient palace, full of carved columns, natural motifs and carvings, stalactites and stalagmites, and coral formations. The passageway to the main hall passes through a stretch where strong wind constantly blows, thus the name, the Wind Cave. At the Mulu National Park, visitors are prohibited from catching, killing and poisoning the wildlife. The park is protected by the Protected Areas Ordinance. The wonderful Mulu National Park has 270 types of mammals, 74 types of frog, 281 types of butterfly, and hundreds of types of insects, fungi and mosses. After a 3-kilometer walk, tracking the jungles from the park headquarters, we are now entering Deer Caves. At one side of its entrance, the shape takes the facial feature of President Abraham Lincoln of America. Has Abraham Lincoln ever set foot here? This cave has a passageway which is the longest in the world, with a 140-meter waterfall cascading the cave roof. The cave, which has a population of insects, derived its name for being once the shelter for thousands of wild deers. It has a chamber which can hold not one, but 5 St. Paul's Cathedral, the famous church in England.
One can just imagine its enormous size. No, it is not the cave spirit in attendance, but a sleepy bat, its dream shattered by the visitors. The special attraction of Lang Cave are the wonderful rock formations lining its floor and walls. It is stipulated that visitors in the park must be accompanied by the official park's guides. They are to enforce the regulation and to look after the safety of the visitors. Besides, they can give guidance and explanations. When weather permitting, there would be a great flow of bats flying in river-like formation across the sky in the afternoon. There are hundreds and thousands or even millions of bats starting their feeding journey after the day's sleep. It is a spectacular sight at this park. After a hard day's trip through the jungle and caving, it is time for relaxation. Various entertainment facilities, such as karaoke and traditional dance sessions, are regularly held at the park. This tourist tries his hand at the traditional dance, accompanied by a razor-sharp parang ilang. After enjoying the night away, the morning whispers softly. The sun greets the eyes. The tourists have to go by boat along the river with its banks so high and steep as if engulfed by the crashing mountains. The trip is really challenging, and at times the boat had to be pulled along rather than traveled in. Interesting varieties of flora and fauna greet the visitors. The park does not permit anybody to destroy any plant here. Therefore, be careful not to break any twig or branches or pick up any leaves. This is Simon Cave, the latest find in the Mulu Cave networks. It is pitch dark in here. Therefore, headlamps are needed. Always follow the instructions and advice of the official guides.
Some parts of the cave are narrow and having low ceiling. You have to crawl to get around. Challenges spice the trip, making it more enjoyable. An adventure trip like this needs special equipment which should be brought along together with food and drinks. Wear appropriate clothing and footwears as the ground can be very, very slippery. There are also interesting insects and wildlife that you can see here. Mulu Peak is 2,326 meters above sea level. At the peak are sharp protruding limestone pinnacles, usually covered by the cloud. Also at the Mulu Park, you will get to see the world's largest cave, known as the Sarawak Chamber. It is so large that 40 Boeing 747 airplanes can be parked wingtip to wingtip inside it. The Mulu Park area contains 1,500 plant species, including 170 types of orchids and 10 types of pitcher plants. The park had troops of guides, boatmen and porters who are ever ready to provide services to the tourists at the rate of payments fixed by the park. If you'd like to know more about the Mulu National Park, information on the exploration and adventure around this Mulu National Park are obtainable from the tourist agencies. There are 15 such agencies in Kuching and Miri, which provide service for those who wish to go to Mulu National Park. The trip to Mulu National Park enriches one with pleasant experiences and memories. We hope you can make the trip to this world's nature wonder soon. Mulu National Park awaits you. Ayuh keluarga Malaysia, kita bulatkan tekad dan bersatu hati untuk terus memelihara serta mempertahankan kedaulatan negara. Umpama selembar benang dikait, ditenun dan dijalin, akhirnya menjadi kain yang sempurna, indah. Padamkan sengketa di jiwa.
hari ni saya nak tunjukkan macam mana nak guna home test kit. Buat test sendirilah. Keluarkan oleh Gmate, diiktiraf oleh KKM ya. Dalam ni ada beberapa kontainer. So kita nak tahu macam mana penggunaan dia, sama ada senang atau tidak. First okay. Betul saya pun tak tahu. Pening. Kemudian kita ambil tube ni, kita masuk di sini. Okay. Kita pui ke dalam pui ya. Yo susah. Dia tak masuk. So bukan senang nak kumpul air liur sekarang. Haus sangat. Macam mana? Take time Step keempat tu, keluarkan corong ni. Lepas tu kita ambil tutup ni. Kita akan tutup. Tekan dia 20 kali. 1, 2, 3. 346 minutes later. 20. Lepas tu kita shake dia. Goyang juga sebanyak 20 kali. Dia supaya dia boleh mix together. Setelah selesai, tetapkan pemasa untuk 5 minit. Nampak pula 5 minit selesai kan? Dah masa. So, next tip yang terakhir adalah yang akan mengesahkan saya dijangkiti COVID atau tidak. So, kita buka perlahan-lahan dia. Oh, okey. Dia macam tes kehamilan lebih kurang. Are you serious? Kita kena letak 4 drops ya. 1, 2, 3, 4. Okey. 15 minit. Kita tunggulah. Masa dah elapse 15 minit seperti yang diperlukan. Sekarang anak tengok result saya. Saya nampak tak result saya? Nasib baik satu line. Kita tukar air lah. Negatif. Nampak tak? C ke atas. C line merah dekat C bermakna negatif. Nasib baik negatif. Saya didapati di sini adalah C. Mana alhamdulillah saya negatif. Okay, this is the result. I got negative. So, thank God I got negative. Hai, syukur. Saya negatif. Hanya satu garis. Ini menandakan negatif lah. So, saya akan tengoknya. Alhamdulillah, saya negatif. So, yang di rumah macam mana? Kata-kata terakhir daripada saya, sekiranya kita nak dapatkan test kit COVID ini, beli di farmasi, pastikan ada kelulusan daripada KKM. Kementerian Kesihatan Malaysia. So ini bagi memastikan kita mendapat result yang tepat walaupun buat sendiri dekat rumah. Lindung diri, lindung semua.
Semarakkan wawasan kemakmuran bersama, semangat perpaduan prihatin dan saksama, Malaysia ku berjaya. Kini masanya telah pun tiba, kemakmuran yang dirasa, tiada siapa yang ditinggalkan, tiada siapa yang dilupakan. Iltizam seluruh warga negara demi ibu pertiwi, negara yang bersatu, makmur dan bermaruah, pasti jadi iltizam seluruh warga negara demi ibu pertiwi, negara yang bersatu, makmur dan bermaruah, pasti jadi realiti. Hello and welcome to The Nation. You're joining me, Elaine Noor Abdullah, right here on BERNAMA TV. Now, Malaysia's worst flooding in a decade left more than 70,000 people without a home in December and early January. Experts say floods should be Malaysia's core disaster management focus area. This will require drastic investments in immediate and long-term strategies. Joining me to discuss this hotly debated topic today is Dr. Rais Hussein as well as Amin Kamal of Emir Research. On The Nation, we discuss the flood management master plan template for Malaysia. Welcome, gentlemen. Pleasure to have both of you here with us. Of course, everybody's very much aware it was a buzz in the news, in social media with regards to the flood situation. And this is not new. It's sort of like a yearly thing. It happens frequently. And today we're talking about this topic of flood management master plan template for Malaysia. So as we reel in from this torrential rains and floods, perhaps you can share with us what are your initial thoughts on this. Let's start with you, Doc. I think you're absolutely right. This is becoming an annual affair, so to speak, with the monsoon, and we are fully aware of the timelines of this flood. Yep. Having said that, we must also remember, as far as our proposition today is concerned, it is actually a template that needs a lot of development in terms of coming up with a proper master plan in resolving this annual affair, which is getting worse by the year. Yep. And this year it is quite bad. Yes. I do have some personal experience which I like to relate. One is I live in Bukit Jelutong area, and there we were completely cut off, and some of the vehicle got trapped, and they were running away from the fast rising water. Yes. And they ran to the mosque, and there were no food, children were crying, etc., etc. Yeah. So this, again, is not a sporadic event. Yes. It is almost like clock in, clock out event annually. Correct. On top of that, the other one that is a little bit more saddening is that I visited a place in Hulu Langat, and there the water rise so rapidly. Within minutes they have to be above the roof. Wow. And this particular machi that I met,
she was telling me a few years back, she lost her husband. Oh dear. And now she has lost everything that the husband left over, except the wooden sofa that is water resistant. So can you imagine? Yeah. I mean, and they were there up the roof for 2 days, no facilitation, no aid came their way, no food. Yes. You know, this is quite bad. Yes. So, yeah, the important question that we need to ask, year in, year out, this is happening. So where do we go wrong? Obviously, I'm not going to waste precious airtime today talking about where it went wrong, because it's quite documented. But where and how we should move forward. That's right. We know, for instance, the DID and the meteorological department have forewarned us much earlier, sometime early December or even November. You know, in October, there was actually an official big blitz launch on this disaster recovery. And on top of that, Izzah, the MP, also raised this issue months ago. Yeah, so this is a recurrent problem. So in terms of the this flood management master plan template, perhaps you can give us a little bit of overview of this. I mean, perhaps you can share with us what this template is spelling out for us. Sure. So first of all, it's a template because Malaysia isn't short of plans. Okay, we've had flood mitigation plans in previous Malaysia plans, 2010, 2011, even for this year's plan. Yep. But all this effort has to be made in a concerted effort. Okay, and the way we detail it out is in a way that it is in a template that provides a logical framework on how you can prioritize the different solutions, flood mitigation solutions, towards different time frame, based on the different level of risk, which is decided by the type of structures that we're looking at and the areas that we're looking at. So the template here has key elements that we believe has to be included in this concerted master plan. Right. Things can be added onto it, but we think these are the fundamentals that cannot be excluded. Right. These include non-structural solutions, right. Structural solutions, yep. and what we believe is a balance between preventive and also reactive measures, right. and also looking forward to ensure that we make long-term decisions and actions to ensure that this is long-lasting. Right. So I'll talk about this with regards to the non-structural and structural solutions. We'll come to that with more detail in a short while. But perhaps, Doc, we'll go back to you in terms of this flood master plan. There's a quote in there, in the immediate term, the most important thing is to ensure readiness in emergency operations and provision of aid. Like you mentioned, you've seen all those that have been devastated have been left stranded, and provide what kind of examples of the good, bad and ugly in this relief efforts? As you mentioned, they were left stranded. What were you seeing on the ground? What was happening? What were the immediate responses that were available? What could have been done better? Perhaps there are things that we could observe from this current situation. I think there are many things that can be done better in the way we manage this disaster. As I said, this is an annual affair made worse by the climate issues and so on this time around. Yep. So the rainfall was in record. I think some statistics showed that it was never raining like this before continuously, right? Yep. And even my house and on the hill too was flooded and all that. Yep. So what I'm trying to say is that yes, there are some issues that has happened in this flood, in terms of flood managing. The response was unfortunately very delayed and deferred. The military, thank God, came in very quickly despite not having supposedly the go-ahead, and they came in and started helping. Taman Sri Muda is a place that we can use as a very good case study. I'm using this word in a very lateral way. A good case study on how and when we will be able to solve this problem. Now, Taman Sri Muda, as you know, is actually a water retention area. And we also know that look at this, and we also know this is not just yearly affair. Taman Sri Muda is a flood-prone area because of its
own topologies in such a way. Correct. So what do we do? Well, how do we do? Yeah. So this has to have a permanent solution. Yeah. Now, we've seen countries like Singapore, countries like Japan, and China. China is very advanced in flood mitigation work. Right. They come about with this sponge city where the water is properly managed through. Singapore harvests the rain water for their own use. So there are many examples worldwide. So what do? That's why we have to have that short-term, medium-term, and long-term plan. So what is that roadblock then? Because there are many examples that we can learn from. There's many observations. There are key studies, case studies. We have experts from, we are able to import expertise if we don't have those expertise, because it's necessary for these steps and measures to be put in place. So I wanted to talk a little bit about the research that has been done. And it was mentioned that there was rigorous research for this template that had been put forth. Give us a sense of the man hours and the work that went in to put this together. Perhaps there's something... If I can explain on the research front, as you rightly said, that there are so many case studies, success stories worldwide in managing this flood. Yeah. And don't go too far away, Japan, China, Singapore. And do we hear floods like what's happening in Malaysia happens in Singapore? No. They do have floods, by the way. In fact, I was talking to a Singaporean recently, a Singaporean expert in this area, and she was telling me the last time she experienced a real flood was in Geylang. That was when she was a kid. Right. And she's about 52, 53 now. All right? So what I'm trying to say is that there is solution. If you ask me what is the roadblock, we just have to put aside everything else. As I said, it's a short-term, medium-term, long-term plan that we need to act on. On the research that we have done is that we draw in all these success stories and which has similar topology like Malaysia. Singapore is not too far away from us. China did many things and they've mitigated in many, many cities. They call that now sponge city or something like that to reduce the impact of the flood by weaving the necessary requirement to do that. Now, these are the things that we need to do. Now, the other thing of this flood is that you asked about the poor, the ugly, the good, whatever just now. Maybe Amin will expand on the ugly part, but let me expand on the beautiful part. Okay, so beautiful, then we'll go to Amin for the uglies. I'll take it. Slightly overweight. But anyway, we saw Malaysians coming together. Right. They did not wait for anyone. Exactly. They started deploying the city. Our human spirit came forth. I was at Gurdwara PJ, and we saw that. Nobody calls anyone there by name, by title, by what. We were all It is what there. you need at that point of You time. there serve, cook, clean, get it done, pack it, send it. So this is beautiful spirit of Malaysians. I want to say this because this is a phrase that I would like to have put forth in people's mind. Do what needs to be done. Exactly. So do what needs to be done does not seek race, color, creed, religion, whatever that's necessary. And when we rise above our individual agendas, this will come to the fore as how we forget, about who is this and who's that. The human spirit always comes forth. Now let's talk about the uglies. I mean, well, you mentioned the right things there. We transcended all barriers. Sadly, when it comes to the response from the authorities at that time, of course, we wish that it could have been done earlier. There were advance warning. Meteorological Department of Malaysia have already given out warnings well before, even as late or as early as 24 hours before the heavy downpour. And Department of Irrigation and Drainage also gave out warnings as well. However, the ugly is that somehow, for whatever reason, these warnings were not heeded to, and the actions were not put in place, and we saw the really ugly side where the people suffer, and we hear all these anecdotal reports where people get stranded on rooftops, highways, and worse, images of elderlies, being partly submerged in flood water and whatnot. We've lost lives as well. Exactly, of course, 54 lives and a few more missing.
So we cannot quantify this. You know, these lives are, you know, very invaluable, especially to those people, families and let's not that talk lost about the damage that has been suffered by this impact. And I want to bring back to the investment, because at the end of the day, when we talk about a mitigation plan, there's investment involved, right? Yeah. And investment requires a concerted plan of where this investment is going to go into in order for us to be able to achieve that result that would see some kind of change. We're in 2022. This is going to happen again at the end of 2023. So are we going to be prepared for that? Let's talk about that medium and long-term solutions. Sure. Perhaps you can give me a sense of where this falls into. Is that the non-structural, the structural, or you know, perhaps where does that fall into? So first of all, these are the key elements, right? We have the structural solutions. Structural solutions basically mean physical design solutions or engineering solutions. Yeah. Then you have the non-structural solutions, which are non-physical designs, which could be early warning systems. This could be legislations. This could be disaster rescue efforts, and so on and so forth. And then you have to balance this between prevention mentality and response mentality. We have to have a balance between both. The reason we mentioned that, because at the moment it seems like both were lacking, right? And we have to learn from others. There are other, like Dr. Rais mentioned, other countries that have experience in dealing with very serious disasters. So we need to commit to long-term thinking. So the way we split this is based on very logical approach, where places that are prone to floods or drainage corridors, but they are also superimposed with essential structures. So these are essential structures that are very important for our national security. For example, healthcare facilities, armed forces, water network supplies, and electrical and power supplies, and so on and so forth. So these places that are in these high-risk areas certainly requires the highest amount of intervention, both structural and non-structural, meaning the intensity and the time frame is the most immediate for these areas. And then we go down the hierarchy, where then we talk about places that are also flood prone and also drainage corridors, but they're not essential structures. But we can also, of course, we have to talk to many stakeholders to determine what entails to be essential or not essential, and so on and so forth. That's the logical approach. And for each of those areas, we split it into existing and new developments. Right? So of course there's going to be a logical way of approaching a very urbanized development that's already there versus new ones that you want to make in high-risk areas. So that's basically the approach or the action plan template that we put in our proposal. Right. So let's talk about the human side of things. Do you personally think that there's a lackadaisical attitude, though, from the general public with regards to, I think, when you talk about early warning systems, so are we mentally sort of sitting back on this as well? I think the early warning signal was issued then, and even the authorities must have taken a little bit more to amplify this early warning signal to many people. On an average, you don't see any average person really following Met Department weather forecast. Because we have rains all the time. Right. So, and they have not seen such rain before in their lifetime. I mean, it was a record rain. So we must remember that. The other thing that we need to also be mindful is that we can have structural, non-structural issues and so on, but when we commit funds, the funds must have follow the Scandinavian country model, the input, output, outcome, impact model. So explain that to me. What does that mean? What it is very simple. Every money that you spend, it must have the impact that is desired. Right. You cannot spend money just for the sake of spending money. Acquire the budget, let's spend. Year-end budget, let's spend. No. We have about 9 months to prepare for the next monsoon, which is coming this year, right? About 9 months. And short term, what is the solution? Short term, you need to take care of the people. Boss, they have lost almost everything, some of them. They have
already because of COVID-19, they have job issues, employment issues, income issues. On top of that, this is a double whammy. I'm not just talking about Klang Valley. I'm also talking about Mentakap. I'm talking about Temerloh. I'm talking about Johor. 2 days ago, I was speaking to the Orang Asli, people who were taking care of the Orang Asli. They lost in the entire homes because they're the frontliners, where in the forests, the rivers have swept away all their homes. Exactly. So, it doesn't just affect the urban area. And with the gift of timber coming onto their doorstep. I think that's why in one of our op-eds, we have actually, it was I think published today, we have actually suggested a moratorium on logging until we get in some expert to come in, whether it's local or international or whoever, to come in and study our logging situation and come up with a sustainable logging plan. Until such time, we should simply stop logging. There is that balance that's missing, because everyone's trying to sort of find that balance between sort of preservation, conservation, and sustainability versus that profit and commercial side of things. And it's kind of like COVID-19. How many lives you save and how you close the economy is going to interact and create an impact with the For us, community. we are more focused on sustainable. Now, we cannot simply close, like for instance, even the lockdown. Another lockdown will decimate put us in a very serious situation. So instead of complete wholesome lockdown, you do a pocketed lockdown. If there's a spread in certain places, you go there. So likewise, for flood, logging, we really need to look into this Mentakap thing. I've been to Mentakap and Temerloh floods. There's a kampung called Kampung Bangau Tanjung there, right? You cannot imagine the rapid rise of water. It's like at the blink of an eye, and the bridge is overcome. Oh gosh! So and can you imagine? People are there, right? And they're cut off, and they cannot run, right? And then we also have to. This is my appeal. These are our people, our own people. They are Malaysians, fellow Malaysians. We are not here trying to finger point as a waste of airtime. What we need to do credibly, short term, take care of them. If 1,000, 2,000 is not going to make it. 1,000 ringgit, 2,000 ringgit is not going to make it. I mean, most of their fridge is gone, their television is gone, all the basic necessity is gone. Roof over their head is gone. So it's not going to make it. On a medium term, immediately now, I would have said yesterday, get in the experts. We have a lot of good local experts. Right. Bring them in. Plus some subject matter experts from Japan or from China, hatta even from Singapore. Right. Bring them in. Start your study immediately. I read in this the report, Netherlands is a fine example. Exactly. I mean, they learn from a really tragic history, which is something that we should do right now. In 1953, the death in their severe flooding was about 2,000, nearly 2,000 people. And from there, they said, okay, no more. So we don't want to get into a stage where we feel 54 deaths is nothing until we come up to a stage where we face, I don't know how many deaths. We can't put a number on this death. One life is too much for one family, right? So we have to follow models such as the Netherlands model, where they really embark on serious investments. Of course, this is big investments for the long term. They have what is called the Maaslandkering gates, 2 huge gates the size of the Eiffel Towers, just to prevent water from the coastal areas from rising, and many other design solutions. I like those solutions where, you know, it's simple stuff, like, you know, you have what you call the absorbance of the sponges that you say, you know, in the top of buildings, part of landscaping. It's pooling area, but like what you mentioned with regards to creating that immediate medium based on the risk profile of the space. You mentioned about slowing down water. We are learning from nature. We're coming back to how nature deals with this. So on a very fundamental level, it's about water coming in and out. But there's also a sub-dimension of that, which is how fast the water is coming in and how fast the water is coming out. So nature does this naturally, of course, through vegetation and roots and trees and the soil. But as soon as it reaches rivers, for example, the rivers are flowing quickly. So if water is coming in is slowed down,
and water coming out is moving very rapidly, then you reduce flooding in the center. In this case, is the forest, virgin forest. So that is the new urban design philosophies and concepts. Right. And those urban design philosophy, concept, and also regulatory framework must be adhered to. Exactly. Now we just saw 6 or 7 part of the water retention area in Kuala Lumpur has been approved for development. Oh dear. This is not going to do it. Don't mess around with the nature. That's right. Number one, and then the third part, short term, medium term, and the third part, the long term. Right. Just execute it now, right? Execute it now. We need to start somewhere. And you see, the problem is, if I may, we cannot be too focused on post-flood relief work. Too much. Right. It is important. We are not saying it's not important. I think the government agencies have come in. I must salute the military who went in and get it done, and you know, the kind of thing. It's good, but we cannot too focus on that. Yeah. So we were talking about that preventive and response mentality. Yes, we have to. Prevention is better than cure. Your doctor will tell you. We are telling, the Mother Nature is telling us, prevent these things. How? You already done it. You Taman Sri Muda is not supposed to be a housing development. Right. But it is already done it. Right. So what is the solution now? Correct. We saw, if you remember, the water gateway dekat Taman Sri Muda ni, the pumps were not working. Can you imagine? Right. So and then they made one pump working. The water is pumping from one side to the other side, which is again flooding the same place. Now we have about a minute left. So in closing, we want to be able to, send out a message. Perhaps we'll start with you, Amin, and we'll close with you, Doctor. So we have to really embark on all these solutions. We know we have it already. We've already planned out. There was 1 billion worth of flood mitigation plan in 11th Malaysia Plan. And for the 12th Malaysia Plan, we have 9 billion worth for 100 projects for flood mitigation. We have to make it in a concerted way where none of these states or different areas are working in silos and putting it together in a logical framework which we have proposed. In this case, certain places get certain level of priorities and different levels of interventions. Right. In the immediate term, you got to solve all these response issues, clarify the role of NATMA within the National Security Council's framework, and then you have to really invest. Because construction takes time, you have to invest in the designs right now, because it will take time to provide solutions at the individual building level as well as the community level. So time and money. So for Dato', in sort of like less than a minute, perhaps we'll need your wrap on this. To encapsulate what we've discussed today, we have a short-term, medium-term, and long-term response. Yeah. And we cannot afford to let this thing happen again and again and again. Yeah. Politics is politics, but this is the people's life. Yeah. And when we are allocating money, billions of ringgit is being allocated, it must be utilized at the maximum most integrity. The IOOI model. Yeah. Input, output, outcome, and impact. All must be trackable. Trackable, and it must have focus on solving the problem. And the last one that I also appeal, that do not have too much of a bureaucratic processes for NGOs, agencies, anyone for that matter, to extend help. People need help now. Be like what's happening at the Gurdwaras. Essentially, Gurdwara PJ and Masjid Tengku Ampuan Jemaah Bukit Jelutong is a live example of what Malaysians can be and will be. What needs to be done. Now we want the government to do the same. So we look forward to everyone coming together and do what needs to be done. Thank you so much, both Dr. Rais as well as Amin, for sharing your thoughts. And we look forward to a flood mitigation plan that is going to be effective and ready us for the next one that's coming up in a couple of months' time. So that's all the time that we have for The Nation today. To monitor the current flood situation, do visit Met Malaysia's website at www.met.gov.my, or you can download their app, My Cuaca, or contact the hotline at 1300 221638. At the same time, please do take care, stay safe, and help one another in these challenging times. I'm Elena Bluff. Thanks for watching. Bye for now. Anak
yang tidak mendapat cukup makanan berkhasiat berisiko mengalami masalah berat badan, susut serta bantut. Kurang zat makanan akan menyebabkan anak kita kelihatan kecil dan rendah dari rakan sebaya, sering sakit, tidak aktif, bermasalah dalam pembelajaran, tidak produktif, kurang keyakinan diri dan berisiko kepada masalah penyakit lain. Jadi, pastikan anak kita mendapat makanan yang berkhasiat agar mereka membesar dengan sihat, kuat, bijak dan aktif. Jom jadi anak Malaysia yang tinggi, sihat selamanya. Lebih 50% keluasan tanah kita diliputi kehijauan, menjadikan hutan kita tunjang penting ekonomi menerusi industri kayu. Produk kita menjadi tumpuan utama di pasaran dunia dengan bekalan produk kayu yang sah dan mampan. Kelestarian adalah keutamaan industri ini demi memastikan bukan sahaja kita memiliki bekalan kayu yang diperlukan untuk hari ini, bahkan sumber untuk hari esok. Pendermaan darah adalah amalan mulia yang boleh menyelamatkan nyawa seseorang. Namun tidak semua orang boleh menderma darah. Adakah anda layak untuk menderma darah? Anda layak menderma sekiranya sihat tubuh badan, berumur 17 hingga 60 tahun untuk penderma baru. Had kelayakan umur maksima bagi penderma darah tetap adalah 70 tahun. Berat badan 45 kg ke atas. Telah makan sebelum menderma. Tidur melebihi 5 jam. Tahap hemoglobin 12.5 gram per desiliter bagi wanita, manakala 13.5 gram per desiliter bagi lelaki. Pendermaan setiap 3 bulan bagi darah utuh dan pendermaan setiap 1 bulan untuk darah aferesis. Anda tidak boleh menderma darah jika anda satu darah boleh menyelamatkan 3 nyawa. Jadilah adiwira dengan menderma darah, mempromosi kepentingan darah dan menganjurkan kempen derma darah. Hello there, I'm Kevin Barnaby and you're watching BERNAMA News. Thank you for joining us. These are our top stories this hour. More withdrawals can cause EPF members to retire below poverty line, says Finance Minister. And lion dance and e-sport to be categorized as sport activities. The number of new COVID-19 daily cases in Malaysia dropped to 3,074 Saturday, compared with 3,346 on Friday. Meanwhile, 97.8% of the adult population in the country have completed their COVID-19 vaccination as of Friday. Based on the Health Ministry's COVID Now portal, 99% of the adult group have received at least 1 dose of the vaccine. As for the adolescent population involving those aged between 12 and 17, 90.9% of individuals have received at least 1 dose of the vaccine, while 88.1% from the group have completed their vaccination. Meanwhile, 236,104 doses of the vaccine were dispensed on Friday. The public in Sarawak is advised to be extremely cautious, especially during the coming Chinese New Year celebration, following 36 COVID-19 cases of the Omicron variant detected in the state so far this month. University of Malaysia Sarawak Institute of Health and Community Medicine Director Professor Dr. David Pereira said cases of the highly transmissible variant were detected in the Kuching, Samarahan, Sibu and Kapit divisions, with the majority being community transmissions.
In his report to the Sarawak Disaster Management Committee on Saturday, Dr. Pereira urged Sarawakians to be extremely cautious in the coming festive period of the Chinese New Year by strictly complying with the health standard operating procedures. He advised the public to avoid community gatherings if possible to prevent further community spread. Dr. Pereira, who is also a member of the Sarawak COVID-19 Vaccine Advisory Group, said those who had yet to get their booster shot should get them immediately, as studies had shown it was necessary to boost waning neutralizing antibody levels to protect from the Omicron infection. He said the IHCM, which tracked the SARS-CoV-2 variants in the state, had successfully sequenced 262 samples within its current report period of between December 2021 to January 11th this year. The Delta variant remained the dominant circulating variant in December, with 212 cases detected and a further 6 cases detected this January. In late December, 8 cases of Omicron variant were detected, where 7 were import cases and 1 case with no recent traveling history. Health Minister Khairi Jamaluddin has proposed a white paper to reform the country's health system, especially in ensuring that it is future-proof. Khairi said he had raised the matter to the ministry's planning division and will present the paper in Parliament. Khairi proposed that as an implementation strategy, there should be an establishment of a health reform commission that shall be accountable to Parliament. This commission is the implementing body to all changes and reforms agreed in the white paper. It ensures that no changes will be made when a new minister takes over, because the ministry and the minister should focus on policy and its implementation. The country's health system must be future-proof by ensuring that all public health needs are met through appropriate and adequate allocation to the health ministry. Adequate allocation for the ministry through the national budget is crucial in ensuring the country is prepared to face any unforeseen situations. Reforms in the country's health system should not only focus on adequate allocation, but should also involve healthcare financing on how it could be shared with the people. Khairi said this when delivering his 2022 New Year message in Putrajaya recently. The government has announced that online applications for the recruitment of foreign workers in the plantation sector through special exemption will be opened from January 28th. Meanwhile, Human Resources Minister Dato Sri M. Saravanan said applications for foreign workers in other sectors, including plantation, without special exemption, would be opened from February 15th. Employers can make an online application through the website www.fwcms.com.my. The government had granted special approval to bring in 32,000 foreign workers through special exemption last September to ease the labor shortage in the plantation sector. At the cabinet meeting last December 10th, it was agreed that foreign worker recruitment would be open to all sectors other than the plantation sector. Permitted sectors are agriculture, manufacturing, services, mining and quarrying, construction and domestic helpers. Meanwhile, Saravanan reminded employers to adhere to the standard operating procedures for the admission of foreign workers set by the government. The SOP covered 4 phases, namely pre-release, on arrival, after arrival quarantine, and post-quarantine. All foreign workers must undergo quarantine for 7 days, during which they will be screened for COVID-19 twice, and the employer will bear the cost. Currently, all quarantine centers, including hotels for quarantine purposes, were in the Klang Valley. They can accommodate 10,000 people at a time. In this regard, the ministry welcomed parties keen to offer facilities for use as quarantine centers. More Employees Provident Fund members will retire below the income poverty line level if the government allows additional withdrawals of their savings. Finance Minister Tunku Dato Sri Zafrul Tunku Abdul Aziz said this was due to the continuous decline in EPF members' retirement savings. And currently, almost half of the members had less than 10,000 ringgit in their accounts. Jadi kalau kita benarkan pengeluaran tambahan ni yang diminta ni oleh konon-kononnya lah ya, oleh kajian ini menyebabkan lebih ramai ahli yang perlu bersara lah di bawah PGK, paras garis kemiskinan, dan juga menyebabkan beban yang besar lah kepada seluruh keluarga Malaysia di masa depan, terutamanya jika kegawatan ekonomi ini berlaku. Jadi saya juga ingin jamin bahawa kerajaan
peka tentang masalah rakyat, ya, dan pelbagai pendekatan diusahakan, ya, memelihara kebajikan terutamanya golongan B40 dan juga golongan M40. Tunku Zarful said this when asked to comment on a study by UMNO Youth, which found that more than 97% of members want the government to approve the one-off withdrawal of EPFI Chitra savings of 10,000 ringgit. Commenting further, he said every decision made by the government must consider the interests of the people in the short and long-term periods. To ensure the welfare of the people is taken care of, under Bantuan Keluarga Malaysia, the government has allocated 8.2 billion ringgit to be distributed to 9.6 million recipients. He was met after visiting the Kelantan Urban Transformation Centre in Kota Baru on Saturday. $8,555 complaints regarding high prices of goods were received by the Domestic Trade and Consumer Affairs Ministry from March last year until yesterday. Its Minister, Dato Sri Alexander Nanta Linggi, however, said investigations found that cases occurred only in certain places or were categorized as isolated. Dikatakan ada kenaikan harga. Apabila kita cuba kesan, dia berlaku di sesetengah tempat saja, isolated cases, ya. Jadi bila penguatkuasaan kita pergi ke sana, kita kesan dan kita ambil langkah-langkah yang sewajarnya kita buat. Jadi kami senantiasa ada dengan penguatkuasaan kita yang sedia ada, kita dapat menguruskan ini. Nanta told reporters after officiating the Keluarga Malaysia sales program in Tawau on Saturday. He said consumers should exercise their rights and lodge complaints on unscrupulous trade practices to the authorities. Meanwhile, Nanta said the ministry was aware of the increase in prices of certain items and would look at the contributing factors. The government, through the ministry, was always looking at strategies to help ease the burden of consumers. These include implementing the Keluarga Malaysia sales program nationwide that offers a variety of basic goods at prices lower than the market rate. Sungai Wang Plaza is optimistic its retail business segment will grow up to 10% this year, supported by the opening of new outlets on its premises. Its chairman, Ng Yi Chen, said the public, especially industry players, is now showing confidence in economic recovery activities. Actually, we have quite a few more new outlets coming up. They have signed up, they will be opening. Yeah. So in the last 2 years, we have seen, frankly, we have seen a lot of close down. But the number of new opening is catching up already. Yeah, I believe by end of this year, example, if 50 outlets have closed down, 50 new ones would have come in by end of this year. So there are people who are still optimistic about the market. There are still people who are optimistic about Sungai Wang. So I don't see a problem. Ng spoke to the media after the grand launch of the new look of Sungai Wang Plaza on Saturday. Sungai Wang Plaza, which launched its brand new look after undergoing its fourth massive refurbishment project since 2017, has debuted itself as a beauty and experiential mall. Currently, Sungai Wang focuses on local brand outlets, as many Malaysians have started their small businesses since the pandemic began. Hence, Ng is confident that Bukit Bintang will continue to be the focus of the public. Local outlets will give the opportunity to house their business activities to boost the domestic economy.
Some 1,300 policemen will be deployed around the Sri Subramaniam Temple in Batu Caves beginning Sunday until Friday to ensure compliance with the COVID-19 prevention standard operating procedures during the Thaipusam festival. Gombak District Police Chief Assistant Commissioner Zainal Muhammad said 318 personnel from its traffic enforcement unit will be monitoring traffic flow in the area. Zainal Muhammad said other agencies would also collaborate with the police, including the Health Ministry, Selayang Municipal Council, Fire and Rescue Department and Armed Forces. Religious activities in conjunction with Thaipusam are subject to guidelines set by the National Unity Ministry. The temple management will prepare 3 types of passes: entry pass, performing rituals pass and bearers of milk pot pass. The ritual performing ceremony will involve 6,000 people daily. Namely 500 people per 30-minute session with only 100 milk pot bearers at any one time. Police will issue compounds if any individuals are found flouting the SOP. A total of 7 roads near Batu Caves will be closed during the period, namely the Kampung Melayu traffic light junction, the road from the Middle Ring Road 2 to the Batu Caves Temple, and the old Jalan Batu Caves to the main entrance of the temple. The Sri Batu Caves Traffic Light Junction, Old Jalan 8/Jalan Batu Caves Junction, MRR2 route from Sri Gombak to Jalan Perusahaan, and Jalan Perusahaan to the Batu Caves Temple will also be closed. All right, 2 local men believed to be members of a human trafficking syndicate have confessed to receiving 5,400 ringgit to transport 18 illegal Myanmar immigrants from the Thai border to Johor Bahru. The duo, aged 27 and 34, admitted to receiving 300 ringgit from each illegal immigrant when questioned after the 7th Battalion of the General Operations Force intercepted their vehicles in front of a school in Pasir Mas at 1 p.m. on Friday. GOF-7 Commanding Officer Superintendent Azhari Nusi said the 2 vans were transporting illegal immigrants, comprising 12 men and 6 women in their 20s and 30s. All the immigrants are without personal identification and travel documents. Meanwhile, the 2 local men were from Johor. Together with the illegal immigrants, they were handed over to the Pasir Mas District Police for further action. In a related development, the force detained 61 illegal immigrants comprising Myanmar, Thailand and Indonesian nationals from December 16th until January 14th. The government has been urged to set up a special committee to undertake sea turtle conservation efforts more seriously and ensure the survival of endangered animals. University Malaysia Terengganu Institute of Oceanography and Environment External Research Laboratory Head, Dr. Muhammad Uzai Rusli, said the government should also provide an allocation and bring together experts from various government departments, universities, non-governmental organizations, corporate sectors, and local fishing communities to support the conservation efforts. Muhammad Uzai said the increasing number of sea turtle deaths of late had given a signal that it was time for the government to be more serious in finding the actual answer to the cause of the mortality. An autopsy is necessary to determine the cause of death scientifically, and conclusions should not be made by conducting a brief external examination of the turtle. There had been only 2 causes of death reported, namely plastic ingestion and drowning after being stuck in trawling nets. On Friday, 2 green sea turtles were found dead at Pantai Batu Buruk and Pantai Seberang Take in Kuala Nerus, bringing the total number of deaths of the species this month in Terengganu to 5. Therefore, the establishment of the special committee was crucial because with a broad range of diets, sea turtles played an important role in maintaining the health and balance of the marine ecosystem. Organisasi komersial boleh didakwa jika pegawai atau kaki tangannya memberi dan melakukan rasuah untuk mendapat sesuatu projek. Malah pengurusan syarikat turut boleh didakwa di mahkamah atas kesalahan yang sama. Pesalah akan didakwa di bawah Seksyen 17A Akta SPRM 2009, kesalahan rasuah oleh organisasi komersial. Denda tidak kurang 10 kali nilai suapan atau RM1 juta mengikut mana yang lebih tinggi atau penjara tidak lebih 20 tahun atau kedua-duanya sekali.
Deputy Youth and Sports Minister Dato Sri T. Liang Ke proposed amendments to the first scheduled Sports Development Act 1997 and those registered under the Sports Commissioner of Malaysia. The amendment includes lion dance and e-sports to be categorized as sports activities. T said the proposal was brought to the Sports Commission for the amendment processes, which will then be given to the Attorney General. Dalam jadual satu senarai aktiviti-aktiviti sukan, Akta Pembangunan Sukan 1997, e-sport dan lion dance pun tidak disebut sebagai satu kategori sukan by itself. Sebenarnya kedua-dua adalah dalam recreational sport. Jadi kita akan mencadangkan pindaan supaya menyenaraikan e-sport dan juga lion dance sebagai satu sukan, kerana lion dance pun melibatkan banyak-banyak seni, disiplin sukan, latihan sukan dan sebagainya, dan ada competition. He was met after officiating the lion dance traditional competition and the reopening of the new face of Sungai Wang Plaza in the capital on Saturday. T explained that the proposed amendment for the lion dance was listed as a sports activity to allow competitions to be brought to the championship stage in the future. The last time the act was amended was in 2000 and 2004. Kita lebih daripada 10 tahun tidak mempunyai pindaan akta ini. Dan sukan-sukan sekarang semakin canggih dan semakin spesifik. Jadi kita perlulah mengupdate senarai-senarai ini supaya persatuan-persatuan yang ditubuhkan mencerminkan sukan-sukan yang telah diiktiraf dalam Akta Pembangunan Sukan, dan supaya industri-industri sukan ini dapat ditapis urus dengan lebih baik dan mengikut Akta Undang-Undang Pembangunan Sukan. T said the Sports Commission was currently reviewing the registration of associations that had been made involving sports activities, but were not categorized in the list of the Sports Development Act 1997. Some 240 Johor athletes have withdrawn from the state contingent bound for the 2020 Malaysia Games in Kuala Lumpur, expected to take place this year. Johor State Sports Council Youth and Sports Officer Muhammad Shafiq Hassan said the withdrawal of all these athletes from representing the state in the country's national games were due to age, pursuing higher education and work commitments. The age limit to participate in SUKMA is 21. Shafiq explained that the athletes withdrawn from the program made up 40% of the 600 Johor athletes. However, the vacant slots had been filled in by other athletes through the Johor Sports Council's development programs. He believes SUKMA 2020 is a suitable platform to test their athletes in the program. The Johor contingent will be ready to face 2020 KL SUKMA as the training sessions are ongoing. Last October, Youth and Sports Minister Dato Sri Ahmad Faisal Azumu confirmed that the SUKMA Supreme Committee had agreed to postpone the Johor SUKMA to 2024. The committee also agreed for the National Sports Council to organize the SUKMA and Para-SUKMA 2020 in Kuala Lumpur this year. All right, some foreign news now. On Friday, North Korea tested a railway-borne missile in its firing drills, marking it the third weapons test this month, which triggered a U.S. push for fresh sanctions against the isolated state. South Korea's Joint Chiefs of Staff said it had detected what it presumed were two short-range ballistic missiles launched eastward from North Pyongan province on the northwest coast of North Korea. On Saturday, the official KCNA news agency said a firing drill was held to check and judge the proficiency in the action procedures of the railway-borne regiment, which the country tested for the first time last September, designed as a potential counterstrike to any threatening forces. It was the third time North Korea has launched ballistic missiles since New Year's Day, an unusually rapid pace of weapon tests. The previous two launches involved what state media called hypersonic missiles, capable of high speeds and maneuvering after launch. The drill came just hours after Pyongyang slammed a U.S. pursuit of new UN sanctions over a series of recent launches as a provocation and warned of a strong reaction.
Right, in Japan, several high school students sitting for their university entrance exam in Tokyo were wounded in an apparent knife attack on Saturday. 3 people were conscious after being injured in the morning when another student attacked them with a bladed object as they gathered to take their entrance exam. The alleged assailant, a 17-year-old high school student, was arrested. 500,000 high school students across Japan are taking the annual university entrance exams this weekend in hundreds of venues across the country. Tokyo's Metropolitan Police Department said it could not comment on the details of the attack nor confirm any arrests. Students in Chicago walked out of the classes on Friday to pressure officials to switch to remote learning as a surge in COVID-19 cases, fueled by the Omicron variant, disrupts schools around the United States. The latest wave of infections has renewed the debate over whether to keep schools open, as officials seek to balance fears about the highly contagious Omicron variant with concerns that kids could fall even further behind after 2 years of stop and start instruction. In Chicago, a student group, Chicago Public Schools Radical Youth Alliance, organized a walkout at various city schools on Friday afternoon, followed by a rally outside the district's headquarters. Students had just returned to Chicago schools on January 12th after a week of canceled classes due to a standoff between teachers and the school district over COVID protocols. The teachers' union agreed to return to in-person instruction after striking a deal to strengthen safeguards. Nearly 5,000 public schools across the country have closed for at least one day this week due to the pandemic. The Omicron surge appears to be slowing in areas of the country that were first hit. Last week, new cases rose only 5% in northeastern and southern states compared with the prior 7-day period. Overall, the United States is still tallying nearly 800,000 new infections a day and record levels of hospitalized patients with COVID-19. Right, you might have heard about Cat Cafe before, but in Bangkok, Happy Birds Day Cafe has opened its doors for customers to have a chance to get up close with some 110 birds and other feathered animals. Before we go, we leave you with visuals of this unique experience. We also would like to advise everyone to continue observing the COVID-19 guidelines and SOPs at all times. And as always, don't forget to wear your mask when in public areas. Stay tuned to BERNAMA TV for more news updates. I'm Kevin Barnaby. Thank you for watching. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, wahai Tuhan kami mohon perlindunganmu dari segala penyakit sopak, gila, penyakit kusta dan dari segala penyakit-penyakit yang berbahaya. Ya Allah, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami ini sangat lemah, ya Allah. Tidak ada daya dan upaya melainkan dengan bantuan dan pertolongan-Mu, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, angkatlah wabak ini daripada kami, jauhkanlah dia daripada kami. Ya Allah, wahai Tuhan kami, sembuhkanlah sahabat-sahabat kami, jiran tetangga kami, masyarakat kami
daripada penyakit ini. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkan dosa-dosa kami, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkan dosa kedua ibu bapa kami, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa setiap kaum muslimin, ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah kami dunia dan akhirat. Penggunaan aplikasi digital dalam kalangan rakyat Malaysia semakin memberangsangkan. Ini dapat dilihat dengan peningkatan pengguna perkhidmatan digital di portal My Government, pusat sehenti dalam talian yang menyediakan akses kepada pelbagai perkhidmatan kerajaan. Ayuh lihat beberapa perkhidmatan yang disediakan. Adam sedang bekerja dari rumah dan perlu memperbaharui lesen memandu dan cukai jalannya. Segalanya dapat diselesaikan di portal My Sikap. Bagi Vic, warga negara Malaysia yang kerap keluar negara untuk bekerja, perkhidmatan My Online Passport mempermudah urusannya kerana kini pembaharuan pasport termasuklah pembayarannya dapat dilakukan secara dalam talian. Usahawan muda seperti Jenny pula dapat menguruskan pendaftaran dan pelesenan perniagaan dengan lebih efisien dengan Malaysia Biz. Menerusi perkhidmatan e-lesen, Jenny dapat memohon lesen perniagaannya dengan mudah. Pendigitalan membawa kemajuan. Ayuh maju ke hadapan sebagai satu keluarga Malaysia demi kemakmuran bersama. Kita guna, kita sokong, kita mampu. Ekosistem marine termasuk terumbu karang, rumput laut dan hutan bakau adalah amat penting dan memberi sumbangan dalam kemakmuran ekonomi, sosial dan alam sekitar. Nilai ekonomi yang boleh dijana daripada pemeliharaan ekosistem marine di taman laut adalah 8.7 bilion ringgit Malaysia setahun. Bersama-sama kita lindungi dan memelihara kelestariannya. Jadilah pengunjung kawasan taman laut yang bertanggungjawab dengan mematuhi peraturan yang ditetapkan. Sertai aktiviti sukarelawan dan menyokong usaha pemeliharaan ekosistem marine. Kurangkan penggunaan plastik sekali guna. Peka dan menghargai kepentingan hidupan laut dan ekosistemnya. Amalkan penggunaan teknologi hijau. Lupuskan peralatan rumah dan bahan berbahaya dengan kaedah yang betul. Gunakan baju organik dan mesra alam serta tingkatkan pengetahuan mengenai ekosistem marine.1月15号星期六，欢迎收看马新社电视华语新闻。你好，我是陈义杰，马上来关注今天的新闻焦点。卫生部公布关病患者隔离期限新指南，已经接种加强剂人士确诊只需隔离7天，还没接种疫苗者就得隔离10天。政府开放特别豁免管道，种植业获准引入32000名客工，1月28号起开放申请。坊间盛传柔佛今天解散州议会，闪电州选，巫统和土团党领袖双双出面辟谣。我国的官病单日确诊病例连续5天徘徊在3000例左右的水平。卫生部今天针对官病患者和密切接触者的隔离观察期限公布新的指南，从明天1月16号开始，凡是已经接种加强剂的人士，万一确诊，隔离期减少到7天；其他没有完成2剂疫苗或者还没接种疫苗者，隔离期是10天。
卫生部部长凯里下午发通告声明，官方在参考了各项数据，包括多个国家应对疫情和管理病患的方法、科学准则和经验后，重新调整对确诊病患和密切接触者实施的监察期。首先，无症状的确诊者如果已经接种2剂疫苗，隔离期是7天；有症状者没有施打疫苗或者还没完成接种，则必须隔离10天。对于受波及的紧切接触者，如果已经施打了加强剂，隔离期可缩减到5天，否则隔离期一律是7天。文告声明，新出炉的隔离期限标准包括近期快速传播的 Omicron 变种病例。卫生部提醒大众，一旦发现身体出现症状，务必自行筛检或到诊所对病况做进一步检验，并且通过手机应用程式向官方通报检测结果。隔离5天到7天之后，再进行另一轮检查，结果呈阴性者将在当天解除隔离限制。部长也说明，新指南适用于正在接受隔离的群体。至于政府对入境旅客实施的防疫准则，依然有效。官方统计显示，截至1月15号凌晨为止，国内已经接种2剂疫苗的成年人口达到97.8%，年龄介于12岁到17岁的少年群体完整接种2剂疫苗的人口也达到88.1%。至于已经施打加强剂的人数，也超过900万人。马新社电视综合报道。新冠病毒在过去2年持续变异，最新的 Omicron 变异毒株更在国外引发病例暴涨。我国也是积极采取行动防范病毒扩散。汲取过去接种2剂疫苗的经验，首都今天重新开放疫苗接种中心，整体过程也很顺畅，许多民众只需要等候不到半小时就能完成接种加强针。吉隆坡世界贸易中心疫苗接种中心今天重新启用。根据本台记者的观察，从早上8点开始就出现人龙，许多预约者排队等待接种疫苗。不过整体情况是井然有序，没有出现混乱。疫苗接种中心主任沙兰吉星医生透露，预计每个人只需要等待15到20分钟就可以施打疫苗。Kita ada special needs punya lane juga. Alright, so dia akan kalau masuk tu drop off tu, kita punya anggota APM akan membantu untuk lead dia macam express lane yang ada special need ke, special case tu, and dia akan ada bilik kat belakang actually. We have a room direct to them there, so kita akan assist mereka kat sana lah. 前来吉隆坡世界贸易中心接种加强针的人士，也都称赞整个程序简单顺畅，有助他们缓解忧虑。因为许多人都担心在同一个地点逗留太久会增加传染风险。Very fast, very fast. I think the whole process for me was 20 minutes. Yeah, I just came in and then they are very efficient lah inside. Malah nak fikir banyak kan, because of I don't know how, because of virus makin lama makin mutate, and then kita tahu everything because of uncertainty. That's the word lah. Satu atas kesedaran sendiri lah. Lagi satu galakan daripada majikan lah untuk kita ambil booster sebagai pelindung lah. 目前，这家接种中心预计每天可以接种9000剂疫苗。平日开放接种的时间是从早上8点到晚上9点，不过只会接待有预约的人士。马新社电视采访报道。内阁去年12月亮绿灯，让农业、制造业、服务业、矿业采石场、建筑和家庭帮佣领域聘用外劳。人力资源部今天宣布，种植业获准以特别豁免管道引入32000个客工的配额，从1月28号起开放给雇主申请。人力资源部部长拿督斯里沙拉瓦南发文告指出，雇主可以通过线上方式登录网站 www.fwcms.com.my 提交申请。至于其他获准引进客工的领域，包括不归纳在特别豁免组别的种植业者，雇主可以从2月15号起提出申请。部长也提醒，引入客工的业界雇主务必遵循政府所定下涵盖出发前、
入境时以及隔离期前后共4个阶段的标准作业程序。所有客工必须进行7天的隔离观察，并且在观察期间接受2轮的新冠病毒检测，费用由雇主承担。当局也提醒雇主不要为了加速申请程序而向中介单位或第三方支付费用，以避免受骗。文告指出，目前雪隆境内的隔离中心以及作为隔离用途的酒店，在同一个时间可以容纳1万人，只要符合国家灾难管理机构和州级灾难管理委员会设定的条件和标准。人力资源部欢迎任何单位提供隔离服务。马新社电视综合报道。警方打击人口贩运活动从不手软，再有2名本地男子试图从马泰边境运载18名缅甸籍非法入境者到柔佛新山，结果在昨天下午1点落入警网。根据初步调查，涉案的27岁和34岁男子来自柔佛，他们承认向18名年龄介于20到30岁的偷渡客，每人收取300令吉的费用。这12男6女分别乘坐2辆轿车，从泰国边界取到吉兰丹州，准备到新山工作。不过途中遭到普通行动部队第7营队员拦截。经过检查后，发现全都没有合法入境准证，直接送往巴西马景区查办。警方在行动中充公了运载偷渡客的轿车和3部手机，总值16万5千令吉，并会援引1959、63年移民局法令展开调查。换个焦点，柔佛前州务大臣兼土著团结党甘拔市州议员拿督奥斯曼去年12月病逝之后，由国阵主导的柔佛州政府只剩下1个多数议席，局势紧张。政坛更是盛传柔佛州议会会在今天解散，但是乌统柔佛州联委会秘书拿督散苏巴里驳斥了这个说法，强调这是一派胡言。而土团党署理主席拿督斯里阿莫费沙也认为，国人已经厌倦了政治斗争，现阶段根本没有必要举行州选。散苏巴里今天在古莱主持第15届全国大选竞选机关研讨会后，向马新社否认柔佛州议会会在今天解散的传闻，强调国阵乌统从来没有讨论过解散州议会一事。目前州政府如常运作，首要任务是帮助水灾灾民和抗击新冠疫情。此外，青年及体育部部长阿莫费沙今天在麻坡出席部门赈灾活动后，向媒体表示，如果柔州真的要举行闪电州选，土团党将会全面应战。但是他认为，现阶段没有必要解散州议会，这只会让人民更加反感。眼下协助水灾灾民渡过难关，走出疫情困境才是上策。Saya kira pada waktu ini fokus tumpuan seluruh ahli politik perlulah faham bahawa kita perlu kurangkan berpolitik. Rakyat dah letih muak dengan keadaan musibah, dengan keadaan politik, maka kita sebaiknya cari jalan untuk bekerjasama buat masa ini sehingga keadaan semakin pulih, barulah kita mula berpolitik balik. 阿莫费沙还说，目前土团党和国阵没有嫌隙，他和国阵的青体部副部长合作无间，也会继续支持首相拿督斯里伊斯麦沙比里领导国家。另一方面，国家诚信党署理主席沙拉胡丁接受当今大马访问时声称，根据他的可靠消息，乌统将指示柔佛州务大臣拿督哈斯尼解散州议会。沙拉胡丁预测，柔州政府可能在农历新年过后举行闪电州选。马新社电视采访报道。昨天有报道指，霹雳行动党一名州议员13号在槟城的北赖一家夜店怀疑吸毒而被警方逮捕和扣留。霹雳州务大臣拿督沙拉尼今天透露，他已经接到消息，促请各方耐心等待警方调查结果，同时提醒人民代议士必须洁身自爱。与此同时，行动党霹雳州主席尼可敏发文告证实，被逮捕的正是巴硕博达马州议员天仁奈都，不过警方昨晚已经释放了他。尼可敏说，行动党已经要求天仁奈都针对被逮捕一事提交书面报告，好让霹雳州和全国领导层了解真相。尼可敏强调，行动党非常重视民选代表的个人操守，不会姑息犯错的人。此外，社交媒体也大肆流传天仁奈都可能会退出行动党，改为支持国盟，并在法庭为自己讨回清白。对此，天仁奈都今天通过手机简讯回应英文媒体《星报》，强调这个传闻是假的。
根据报道，天人奈度是在上个星期四连同48人一起被捕。过后，他和其中35人的尿液检验对毒品呈阳性反应。目前，他是在危险毒品法令第15之1之 A 条文下接受调查。农历新年文创市场以茶作为主题，宣扬大马多元民族特色。回头一起到五级免登文创园区瞧瞧。Hujan lebat sejak jam 6 petang Jumaat menyebabkan beberapa kawasan termasuk laluan utama. Kampung ni dah kira macam tenggelam. Sedih pasal rumahnya dah tak ada apa-apa langsung. I think second banjir yang paling teruk lah. Sedikit sebanyak inisiatif yang kita buatlah. Bantuan-bantuan memang mencukupi melebihi. Saya berbesar hati, terima kasih. Sebab kita ni semua satu Malaysia. 还有2个星期就是农历新年，随着国内的疫情好转，沉浸2年的年货市场也重新回归，而且不少过去属于小本经营的业者转战网上交易，如今也尝试实体的文创市场。配合来临的水虎年，5级免登的文创园区 GMBB 就举行了以茶为主题的新年文创市场，融入各族文化，展现大马一家的精神。 新春好茶银虎年文创市场以茶文化作为活动主题，从传统的茶叶、茶壶、茶道、日式小吃和果子，到较新颖的气泡饮品康普茶，应有尽有。为期2个周末的活动也安排了陶艺彩绘、花卉茶香手工皂、茶香润肤液、茶香蜡烛等工作坊。其中一个有趣的活动是由艺术推广组织 KL Sketch Nation 所主导的以茶作画。 马来画家以华社经常饮用的茶代替颜料作为晕染的主要材料，教导绘画新手亲自为老虎贺卡添上神韵。We try to use tea for painting because tea stains or coffee stains they have a natural, beautiful color that creates like a specific feeling on the drawing. So we want more people to try that, so they can come with us, can paint for free, doing tea painting for greeting cards. 阿莫哈金认为，以茶作画比咖啡更有挑战性，尤其是茶渍的颜色相对浅，需要多次风干再堆叠，才能呈现所要的层次感，非常考验作画者的耐心。趁着农历新年到来，他们期盼通过新的技法和尝试，重新启发人们对传统文化的认知。 The culture is getting thinner and not many people is doing this. That's why we are trying to relive that heritage, relive that culture of giving greeting cards, as well as we want people to sit down and try this very simple technique that you can do it at home. 另一场重头戏就是印度香料茶工作坊，让出席者也能在新年期间品尝其他民族的茶饮。业者林德美里说，香料也可以促进肠胃消化，在团圆饭大鱼大肉之后，也是个适当的选择。 I have a lot of customers that they prefer to drink it just like Chinese tea. That means they just add hot water to this tea bag and they drink like Chinese tea. Especially they want to have a better digestions and things like that. So after their meal, they like to have a cup of hot tea with spices. 与此同时，不少年轻人给传统技艺寻找新颖的用途，通过诙谐有趣的方式打入年轻人市场。其中，过去从事印章刻字的杨洪正就跨界到木刻拓印，寻找新的商机。也希望大家关注传统啊，但是我们可以在传统上面做创新啊，等等啊，比较特别的，他们通常会比较选这些比较特别的这样啊，就是比较创新的这个
新年贺词啊，或者是图案啊。当然还有一些小孩子比较流行的啦，就比较卡通式的这些。中华民族在世界各地落地生根，传承过程也和当地文化互相融合，汇集各种族的艺术创作，为马来西亚的农历新年抹上一层独一无二的色彩。马新社电视苏正义采访报道。百物上涨让民众大喊吃不消，一些无良商家为了谋取暴利，更是趁机抬高物价。从2020年3月到今年1月14号为止，国内贸易及消费人事务部一共接获了8555宗物价昂贵的投报。部长拿督亚历山大解释，大多数投报属于独立个案，并非全国性的现象。贸销部也一直严格执法，监督市场物品价格。Apabila kita cuba kesan, dia berlaku di setengah tempat saja, isolated cases, ya. Jadi bila penguatkuasaan kita pergi ke sana, kita kesan dan kita ambil langkah-langkah yang sewajarnya kita buat. Jadi kami senantiasa ada dengan penguatkuasaan kita yang sedia ada, kita dapat menguruskan ini. 部长今天为大马一家销售计划主持推介礼后，向媒体表示，他不否认在某些物价上涨，不过贸销部已经尽快调查涨价的原因。贸销部和财政部、首相署经济事务部、农业及食品工业部探讨策略，以协助减轻消费者的负担。他还说，民众可以善用消费者权利选购商品，一旦发现销售诈骗，可以向执法单位投报。东京大学考场外流血袭击案，高中生持刀伤人，3人蒙受轻重伤。回头有详尽报道。欢迎回来看国际新闻。日本东京大学星期六举行入学考试，考场外发生流血事件，好几名应考的高中生和路人被另一名学生持刀袭击，导致3人受伤。被逮捕的袭击者证实来自名古屋，是一名17岁的高中2男生。日本朝日新闻引述警方消息指出，3名伤者分别是住在东京都的72岁老翁，以及2名来自千叶县的18岁男高中生和女学生。案发地点位于东京大学地铁站附近。初步调查显示，嫌犯和2名受伤的高中生并不相识，2人的伤势没有大碍。不过老翁则受重伤，在医院抢救。警方援引杀人未遂的罪名扣查嫌犯。一些媒体报道，嫌犯的干案动机可能是因为学习压力大，想犯案寻死。日本今天和明天都在举行大学生入学考试，全国一共设置了677个考场，应考生多达53万人。美国政府在新冠疫情高峰期曾经下达禁令，不准业者驱逐拖欠房租的租客。随着租客驱逐禁令在15号到期，纽约市就涌现了大量示威者游行抗议，要求州长延长禁令，防止数以万计无力支付的房租的租客流落街头。受到疫情影响，美国大量租客无力支付房租，从2020年9月开始生效的租客保护令被迫一再延长。就在纽约州租客驱逐禁令在15号到期的前一天，数百名示威者上街游行，要求州长延长禁令，避免2万户以上的纽约人露宿街头。I am prepared to do whatever it takes to help protect my neighbors who are at most at risk of being homeless because the governor won't act to provide stronger tenant protections to tenants.
A greedy landlord, he tried to evict me in 3 courts. Civil court, Supreme Court, and criminal court. Because he's trying to force me out of my place. He's such an evil old person. My apartment is only $100. And he want to take that, my comfort zone, away from me. 示威群众希望通过抗议行动向政府传达延长驱逐禁令的诉求，并通过正当理由驱离法案，保护数百万名纽约租客。由于抗议游行影响当地的交通秩序，因此警方在半小时后开始要求示威者离开。不过示威群众坚持不走，执法人员便开始抓人。受疫情影响，缴不起房租的纽约房客一再获得驱逐禁令保护，但越来越多房东申诉，他们在疫情爆发后的2年内没有收到任何房租，同样面对经济压力。马新社电视综合报道。网球男单世界排名第1的球星德约科维奇进军澳洲网球公开赛，缔造生涯第21个大满贯的道路注定崎岖难行。澳洲政府基于德约科维奇在1月12号入境时提交的旅游声明，勾选了不符合事实的选项，而在星期五，也就是澳网赛开打的前3天，再度撤销了他的入境签证。就在当事人提出上诉之际，澳洲政府星期六早上再度逮捕他，理由是他没有接种新冠疫苗，对大众构成威胁。国际媒体报道，澳洲官方在法庭文件中指，这名34岁的网球天王留在澳洲有助长反疫苗情绪之嫌，必须将他遣送出境。不过，由于墨尔本法庭已经受理他提出的上诉，这导致德约科维奇恢复被拘留的状况。美国有线电视新闻网报道，澳洲联邦法院预定明天开庭，听取双方的陈述。好的，今天的华语新闻就播到这里，我是易杰，感谢你的收看，祝你周末愉快，我们再会。UMNO Johor tolak spekulasi bubar DUN hari ini. Juga, pengeluaran tambahan KWSP boleh akibatkan pencarum besar di bawah garis kemiskinan. Segalanya dalam Buletin Bernama 8 malam ini dan bernama.com.
Walaupun rentas negeri dah dibenarkan, SOP kenalah jaga. Pakai pelitup muka. Dan buat ujian kendiri ke sebelum mulakan perjalanan. Gila bang. Aku tak peduli. Aku tak peduli. Rancangan Malaysia ke-12 2021-2025 merupakan satu transformasi membawa semangat keluarga Malaysia untuk membangunkan negara bagi tempoh 5 tahun akan datang. Bagi mencapai Malaysia yang makmur, inklusif dan mampan, rancangan Malaysia ke-12 merangkumi 9 fokus utama. Merancakkan pertumbuhan ekonomi, memperkukuh pembangkit pertumbuhan, meningkatkan kesejahteraan keluarga Malaysia, memantapkan keselamatan dan ketenteraman awam, membasmi kemiskinan tegar dan merapatkan jurang pendapatan, memperkasa agenda Bumi Putera dan keluarga Malaysia, melonjakkan pembangunan Sabah, Sarawak dan negeri-negeri kurang membangun, mempercepat pertumbuhan hijau dan meningkatkan kecekapan penyampaian perkhidmatan awam dan memastikan pelaksanaan dasar yang berkesan. Pencegahan masalah pertumbuhan bermula dari awal kehamilan. Para ibu perlu mendapatkan pemeriksaan berkala di klinik kesihatan. Pengambilan makanan yang kaya dengan nutrien amat penting agar memastikan berat badan bersesuaian sepanjang kehamilan. Amalan menyusukan anak dengan susu ibu sahaja selama 6 bulan pertama mampu mencegah masalah pertumbuhan. Berikan makanan pelengkap kepada anak seawal usia 6 bulan di samping meneruskan penyusuan ibu sehingga anak berumur 2 tahun. Bawalah anak kita ke klinik kesihatan secara berkala untuk pemeriksaan kesihatan, penilaian pertumbuhan mereka. Sayangi anak kita dengan memberi perhatian kepada pertumbuhan mereka dengan gaya hidup yang sihat dan aktif. Jom jadi anak Malaysia yang tinggi, sihat selamanya. Organisasi komersial boleh didakwa jika pegawai atau kaki tangannya memberi dan melakukan rasuah untuk mendapat sesuatu projek. Malah pengurusan syarikat turut boleh didakwa di mahkamah atas kesalahan yang sama. Pesalah akan didakwa di bawah Seksyen 17A Akta SPRM 2009, kesalahan rasuah oleh organisasi komersial. Denda tidak kurang 10 kali nilai suapan atau RM1 juta mengikut mana yang lebih tinggi atau penjara tidak lebih 20 tahun atau kedua-duanya sekali. வணக்கம், அனைத்தும் உங்களை பற்றிய BERNAMA தமிழ் செய்திகளுக்காக உங்களுடன் இணைந்திருப்பது நான் வினோத்குமார் சுப்பிரமணியம். தொடர்ந்து இன்றைக்கான தலைப்புச் செய்திகளை காண்போம். ஜோஹர் மாநில சட்டமன்ற தேர்தலை நடத்துவதற்கு தற்போது அவசியமில்லை. தைப்பூசத்தின் போது பத்துமலையில் அசம்பாவிதம் ஏதும் நிகழ்ந்தால் தாமே பொறுப்பேற்பதாக தான் ஸ்ரீ நடராஜா அறிவிப்பு.
ஜோஹர் மாநில சட்டமன்றம் இன்று கலைக்கப்படும் என்று கூறப்படுவதை அம்மாநில அம்னோ மறுத்திருக்கின்றது. இவ்விவகாரம் தொடர்பில் ஜோஹர் மாநில அம்னோ எந்தவொரு பேச்சுகளும் நடத்தவில்லை என்று அதன் தொடர்பு பிரிவு செயலாளர் டத்து சம்சுல் பாரி ஜமாலி கூறினார். 14வது பொதுத் தேர்தல் முடிந்து இதுவரையில் மக்களுக்கு சேவை செய்வதே முக்கிய நோக்கமாக கொண்டு செயல்பட்டு வருவதாக டத்தோ சம்சுல் பாரி ஜமாலி குறிப்பிட்டார். ஜோஹர் ஒரு கூடுதல் தொகுதியுடன் தேசிய முன்னணியின் ஆட்சியில் இருக்கின்றது. கடந்த ஆண்டு டிசம்பர் 21ஆம் தேதி கிம்பாஸ் சட்டமன்ற உறுப்பினர் டத்து ஒஸ்மான் சஃபியான் மரணமடைந்ததால் அத்தொகுதி மட்டுமே காலியாகி இருக்கின்றது. நம்பிக்கை கூட்டணியிடம் 27 தொகுதிகளும் தேசிய முன்னணியிடம் 28 தொகுதிகளும் இருக்கின்றன. இதனிடையே ஜோஹரில் சட்டமன்ற தேர்தல் நடத்துவதற்கு தற்போது அவசியமில்லை என்று பெர்சத்து கட்சி கூறுகிறது. அரசியல் வேறுபாடுகள் இன்றி மக்களின் நலனுக்கு முக்கியத்துவம் வழங்கி அனைத்து தரப்பினரும் ஒத்துழைப்பு மேற்கொள்ள வேண்டும் என்று பெர்சத்து துணைத் தலைவர் டத்து ஸ்ரீ அஹ்மத் ஃபைசல் அசுமு தெரிவித்தார். வெள்ளம், கோவிட்-19 பெருந்தொற்று உள்ளிட்ட பல பிரச்சனைகள் எழுந்துள்ள இவ்வேளையில் சட்டமன்ற தேர்தல் நடத்தப்பட்டால் அது மக்களின் கோபத்தை தூண்டிவிடும் என்றும் டத்து ஸ்ரீ அஹ்மத் ஃபைசல் குறிப்பிட்டார். Ini satu perkara yang tentunya tidak begitu digemari oleh orang ramai. Namun jika itu berlaku di luar kawalan kami, saya bercakap sebagai Timbalan Presiden Parti Perbumi Bersatu Malaysia, di luar kawalan kami, maka kita terpaksa ambil bersama untuk mengambil bahagian di dalam pilihan raya jika DUN dibubarkan. Namun saya berpandangan pada hari ini mungkin tiada keperluan untuk perkara itu. ஜோஹர் மூவாரில் இளைஞர் மற்றும் விளையாட்டு அமைச்சின் தன்னார்வல வெள்ள துப்புரவு நிகழ்ச்சியில் கலந்து கொண்ட பின்னர் அவர் இதனை தெரிவித்தார். கடந்த 2020ஆம் ஆண்டு மார்ச் மாதம் தொடங்கி நேற்று வெள்ளிக்கிழமை வரையில் உள்நாட்டு வாணிப மற்றும் பயனீட்டாளர் விவகாரத்துறை அமைச்சு KPDNHEPக்கு பொருட்களின் விலை உயர்வு தொடர்பில் 8555 புகார்களை பெற்றுள்ளது. இருப்பினும் இது ஒரு சில இடங்களில் மட்டுமே நிகழ்ந்திருப்பது அல்லது தன்னிச்சையான சம்பவமாக வகைப்படுத்தப்பட்டிருப்பதாக அதன் அமைச்சர் டத்தோ அலெக்சாண்டர் நந்தலிங்கி தெரிவித்தார். Dikatakan ada kenaikan harga. Apabila kita cuba kesan, dia berlaku di setengah tempat saja, isolated cases, ya. Jadi bila penguatkuasaan kita pergi ke sana, kita kesan dan kita ambil langkah-langkah yang sewajarnya kita buat. இன்று சனிக்கிழமை நடைபெற்ற மலேசிய குடும்ப விற்பனை திட்டத்தை அதிகாரப்பூர்வமாக தொடக்கி வைத்த பின்னர் செய்தியாளர்கள் சந்திப்பில் அலெக்சாண்டர் இவ்வாறு தெரிவித்தார். பொருட்களை தேர்ந்தெடுப்பதில் பயனீட்டாளர் உரிமையை பயன்படுத்துவதோடு விற்பனையில் மோசடி நிகழ்ந்தால் பொதுமக்கள் புகார் செய்ய வேண்டும் என்றும் அவர் வலியுறுத்தினார். சில பொருட்களின் விலை உயர்வு கண்டிருப்பதை மறுக்கவில்லை என்று கூறிய அவர் விலை உயர்வுக்கான அனைத்து காரணங்களையும் தமது தரப்பு கவனத்தில் கொண்டிருப்பதையும் சுட்டிக்காட்டினார். அனுமதிக்கப்பட்ட துறைகளில் அந்நிய தொழிலாளர்களை தெரிவிப்பதற்கு அரசாங்கம் இணக்கம் தெரிவித்துள்ளது. அந்நிய தொழிலாளர்களை தெரிவிப்பதற்கான விண்ணப்ப செயல்முறை வரும் ஜனவரி 28ஆம் தேதி தொடங்கி கட்டம் கட்டமாக திறக்கப்படும் என்று மனிதவள அமைச்சர் டத்து ஸ்ரீ எம் சரவணன் தெரிவித்தார். 32,000 அந்நிய தொழிலாளர்களை தோட்ட தொழில் துறையில் சிறப்பு விலக்குகளுடன் தெரிவிப்பதற்கான விண்ணப்பம் ஜனவரி 28ஆம் தேதி தொடங்குவதாக இன்று வெளியிட்ட ஓர் அறிக்கையில் டத்து ஸ்ரீ சரவணன் கூறினார். சிறப்பு விலக்குகள் இல்லாத தோட்ட தொழில்துறை உட்பட அந்நிய தொழிலாளர்களை தெரிவிப்பதற்கு அனுமதிக்கப்பட்டுள்ள இதர தொழில்துறைகள் பிப்ரவரி 15ஆம் தேதி தொடங்கி விண்ணப்பிக்கலாம். www.fwcms.com.my எனும் அகப்பக்கத்தில் முதலாளிகள் அந்த விண்ணப்பத்தை செய்யலாம். இதனிடையே அனைத்து முதலாளிகளும் அந்நிய தொழிலாளர்களை தெரிவிப்பதற்காக அரசாங்கம் நிர்ணயத்திற்கும் செயல்பாட்டு தர விதிமுறையான SOPக்களை முறையாக பின்பற்ற வேண்டும் என்றும் சரவணன் வலியுறுத்தினார். இவ்வாண்டு கடுமையான கட்டுப்பாடுகளுடன் தைப்பூசம் நடத்துவதற்கு அரசாங்கம் அனுமதி அளித்திருக்கின்றது. இருப்பினும் செயல்பாட்டு தர விதிமுறைகள் முறையாக பின்பற்றப்பட்டு தைப்பூசம் அனுசரிக்கப்படுமா என்று சில தரப்பினர் கேள்வி எழுப்பி வருகின்றனர். இந்நிலையில் தைப்பூசம் தினம் அன்று பத்துமலையில் 9,000 பேர் கூடுவதற்கு அனுமதி வழங்கப்பட்டிருக்கும் வேளையில் அங்கே அசம்பாவிதம் ஏதும் ஏற்பட்டால் அதற்கு தாம் பொறுப்பேற்றுக் கொள்வதாக கோலாலம்பூர் மாரியம்மன் தேவஸ்தான தலைவர் தான் ஸ்ரீ ஆர் நடராஜா தெரிவித்தார். ரெஸ்பான்சிபிள் எடுத்துக்கிறேன்னு கேட்குறாங்க.
அவர் அவரே கேட்கலாம், who is going to take the responsible? நேற்று கூட அமைச்சர் பேசுறாரு. இதுதான் அங்க பிரச்சனை ஓடிட்டு இருக்குது. எங்களை பொறுத்த வரைக்கும் நான் ரெஸ்பான்சிபிள் எடுத்துக்கிற தயாரா இருக்காங்க. நான் உண்மையை சொல்றேங்க. ஒரு தேவஸ்தானத்தின் தலைவர் என்ற முறையில இந்த மக்களுக்கு வந்து பாதுகாப்பு இருக்கணும், அவர்கள் நோய் இருக்கக்கூடாது, அதை பரவக்கூடாது, எல்லாரும் எஸ்ஓபி கடைபிடிக்க வேண்டும் என்று சொல்வதில் எனக்கு எந்த மாற்று கருத்தும் இல்லை. ஏன்னா அந்த நோய் பரவாமல் இருக்கிறது தான் முக்கியம். அப்படி யார் பரவிட்டோம் இதனால தான் நாங்க நிறுத்துறோம் சொன்னா யாரதான் ரெஸ்பான்சிபிள் எடுத்துக்குவாங்கன்னு சொன்னா நான் எடுத்துக்கிறேங்க. அதுக்கே நீங்க எல்லாம் அவரோட கேள்வி கேட்டு இருக்காங்க, யார் எடுத்துக்கிறது யார் ரெஸ்பான்சிபிள் எடுத்துக்கிறோம், நாங்க எடுத்துக்கிறோம். இருப்பினும் இதற்கு பொதுமக்களின் ஒத்துழைப்பு மிகவும் அவசியம் என்று தான் ஸ்ரீ ஆர் நடராஜா கூறினார். மற்றொரு நிலவரத்தில் நேர்த்தி கடன் செலுத்த மலைக்கு செல்லும் பக்தர்கள் நேர்த்தி கடனை செலுத்தியவுடன் உடனடியாக திரும்பிவிட வேண்டும் என்று நடராஜா அறிவுறுத்தினார். பால்குடம் எடுக்கிறவங்களும் ட்ராக் போட்டுக்கணும், மற்றவர்கள் வந்து மேல போறவங்க வந்து போட்டு வேடிக்கை பார்க்க கூடாது. சாமி கும்பிட்டு திரும்பிடணும் உடனடியா, மற்றவர்களுக்கு வாய்ப்பு கொடுக்கணும். அதுதான் முக்கியம். அங்க மேல இருந்து உட்காந்துக்கிறது அங்கே நின்றுக்கிறதெல்லாம் வேணாம், அங்கேயே உங்க போக சொல்லுவாங்க. ஏன்னா மற்றவங்களுக்கு நீங்க எல்லாம் வாய்ப்பு கொடுக்கணும். போயிட்டு முருகனை பார்த்துட்டு உங்களோட நேர்த்திக்கடனை அழிச்சிட்டு நேர்த்திக்கடனை கடமை நிறைவேற்றிட்டு நீங்க உடனடியா திரும்பி. அப்ப திரும்பிட்டா அந்த டேக் நாங்க வாங்கிக்கிறோம். அடுத்த பேர் அனுப்புறது. தைப்பூசம் தினத்தன்று பத்துமலை வருகின்றவர்கள் SOPக்களை முறையாக பின்பற்றி இவ்வாண்டு தைப்பூசத்தை அசம்பாவிதங்கள் இன்றி ஒற்றுமையாக நடத்த வேண்டும் என்று அவர் கேட்டுக்கொண்டார். இன்று பத்துமலையில் நடைபெற்ற செய்தியாளர்கள் சந்திப்பில் அவர் இந்த தகவல்களை பகிர்ந்து கொண்டார். ஸ்லாங்கூர் பத்துமலை திருத்தலத்தில் தைப்பூச கொண்டாட்டம் செயல்பாட்டு தர விதிமுறை SOPயை பின்பற்றி சீராக நடைபெறுவதை உறுதி செய்ய நாளை தொடங்கி அங்கு சுமார் 1300 போலீசார் பணிக்கு அமர்த்தப்பட்டிருக்கின்றனர். 10 உயர் போலீஸ் அதிகாரிகளும் போக்குவரத்து அமலாக்க விசாரணை பிரிவைச் சேர்ந்த 308 போலீசாரும் நாளை 7 மணி தொடங்கி ஜனவரி 21ஆம் தேதி நள்ளிரவு 12 மணி வரையில் பணிக்கு அமர்த்தப்பட்டிருப்பர் என்று கோம்பா மாவட்ட போலீஸ் தலைவர் SP ஜைனல் மொஹமட் தெரிவித்தார். சுகாதார அமைச்சு, ஸ்லாயாங் நகராண்மை கழகம், மலேசிய தீயணைப்பு மற்றும் மீட்பு குழு, தற்காப்பு அமைச்சு உள்ளிட்ட இதர நிறுவனங்களும் துறைகளும் இந்த பாதுகாப்பு பணியில் ஈடுபடும் என்று SP ஜைனல் மொஹமட் குறிப்பிட்டார். இந்நிலையில் பால்குடம், பூஜைகளில் கலந்து கொள்வது மற்றும் ஆலய வளாகத்தில் இருப்பது ஆகிய நடவடிக்கைகளுக்கு 3 வெவ்வேறு சிறப்பு அட்டைகளை ஸ்ரீ சுப்பிரமணியர் ஆலய நிர்வாகம் தயார்படுத்தும் என்றும் அவர் தெளிவுபடுத்தினார். இதனிடையே தடை விதிக்கப்பட்டிருக்கும் காவடியை கொண்டு வருவது உள்ளிட்ட நிர்ணயிக்கப்பட்ட செயல்பாட்டு தர விதிமுறை மீறும் தரப்பினர் மீது அபராதம் விதிக்கப்படும் என்றும் அவர் எச்சரித்தார். இந்த பாதுகாப்பு பணியின் போது 7 வழித்தடங்கள் மூடப்படுவதாக அவர் கூறினார். கடுமையாக்கப்பட்ட செயல்பாட்டு தர விதிமுறைகளுடன் தைப்பூசம் கொண்டாட்டத்திற்கு அனுமதி வழங்கப்பட்ட வேளையில் அக்காலகட்டத்தில் வழக்கமான தைப்பூச கடைகளுக்கு தடை விதிக்கப்பட்டது. இதன் தொடர்பான அறிவிப்பு இறுதி கட்டத்தில் செய்யப்பட்டதால் முன்னேற்பாடுகளுடன் வியாபாரத்திற்கு தயாராக இருந்த பல சிறு வியாபாரிகளின் நிலைமை கேள்விக்குறியாகி இருக்கின்றது. குறிப்பிட்ட நாட்களுக்குள் விற்று முடிக்கப்பட வேண்டிய இனிப்பு பலகார வியாபாரிகளுக்கு இத்தடை பேரடியை ஏற்படுத்தியிருப்பதாக கில்லானைச் சேர்ந்த பலகார வியாபாரி பிரபு மரியடாஸ் தெரிவித்தார். கடந்த ஆண்டு தைப்பூசத்திற்கு அனுமதி வழங்கப்படவில்லை. ஆயினும் இம்முறை அக்கொண்டாட்டத்திற்கு அனுமதி வழங்கப்பட்ட போதிலும் இறுதி நிமிடத்தில் கடைகளுக்கு அனுமதி அளிக்காதது தங்களுக்கு பெரும் நஷ்டத்தை ஏற்படுத்தி இருப்பதாக பல ஆண்டுகளாக இத்துறையில் ஈடுபட்டிருக்கும் பிரபு மரியதாஸ் குறிப்பிட்டார். இப்போ கோயிலில் வந்து ரீஃபண்ட் பண்ணுறேன்ட்டாங்க, அந்த 1800 வழி வந்து கொடுக்குறேன்ட்டாங்க. அதை பற்றி பிரச்சனை கிடையாது. மற்றபடி இந்த பை கடை ஜாமான், மாவு ஜாமான், இந்த ஆவுளு கடலை இது எல்லாம் ஸ்டக் ஆயிடுச்சு. இது குறைஞ்சது ஒரு 7000 8,000 ஜாமான் மாட்டிக்கிச்சு. இப்போ வந்து இந்த ஏற்கனவே வீடியோ செஞ்சு போட்டு டிக்டாக்கில் வந்து வைரல் ஆனது வந்து மக்கள் உதவி பண்ணியிருக்கு. ஒரு ஆள் 100 வெள்ளி 200 வெள்ளி இந்த மாதிரிலாம் வாங்கி அவங்க வந்து ஆசிரமம் அந்த மாதிரிலாம் கொடுக்குறாங்க. அதில் ஒரு 1000 வெள்ளி 1500 வெள்ளி சப்போர்ட் கிடச்சிருக்கு. மேற்கொண்டு வந்து எனக்கு இன்னும் ஒரு 4000 வெள்ளி 5000 வெள்ளி தேவை. 2020ஆம் ஆண்டு முதல் நாட்டில் அமலில் இருந்த நடமாட்ட கட்டுப்பாட்டு உத்தரவு PKPயினால் ஏற்பட்ட பொருளாதார பாதிப்பை கையாளுவதற்கு இந்த தைப்பூச கொண்டாட்டம் ஒரு வாய்ப்பாக அமையும் என்று தாம் பெரிதும் எதிர்பார்த்ததாக அவர் தெரிவித்தார். இந்த PKP நடந்ததில் வந்து இத்தனை 2 வருஷமாக ஓடிக்கிட்டு இருக்கு இந்த கோவிட் பிரச்சனை. பூ கடை கத்தி பேசுகிறாங்க,
காய்கறி பற்றி பேசுகிறாங்க, எல்லா வியாபாரத்தையும் பற்றி பேசுகிறாங்க. இந்த லட்டை வந்து யாரும் கருத மாட்டுறாங்க. அவ்வளோ ஒரு இதாக போயிடுச்சு. நாங்கள் அதில் தான் வாழ்கிறோம். இதனிடையே கடந்த மாதம் ஏற்பட்ட வெள்ளத்தில் தமது குடும்பம் பாதிக்கப்பட்டிருந்த நிலையிலும் தைப்பூசத்தில் வியாபாரம் செய்வதற்கு தாங்கள் முழுமையாக தயார் நிலையில் இருந்ததாக பிரபுவின் மனைவி ஜோவானியா தங்கையா குறிப்பிட்டார். இப்போ திடீர்னு தைப்பூசம் செய்யலன்ட்டாங்க. இதுக்காக இந்த ஜாமானுங்கள்லாம் எங்களுக்கு எப்படின்னா காசாகனா போதும் அந்த அளவுக்கு. ஏன்னா போட்ட மாடலை நாங்கள் எடுத்தால் போதும், லாபம்லாம் வேணாம். அரசாங்கத்தின் முடிவினால் பெரும்பாலான சிறு வியாபாரிகள் பாதிப்புக்குள்ளாகி இருக்கக்கூடும். தாம் இவ்விவகாரம் குறித்து அதிகார தரப்பிடம் பேச்சுக்கள் நடத்த தயாராக இருப்பதாக செந்தோசா சட்டமன்ற உறுப்பினர் குணராஜ் ஜார்ஜ் தெரிவித்தார். பிரபு மாதிரி ஆளுங்க கஷ்டப்படுற டைமில் பார்த்தீங்கன்னா எப்படி அவங்களுக்கு உதவி செய்கிறதுனா we need to see எப்படி அரசாங்கம் they must find a place. இப்போ 10 கேஃப்லேயே வெளியே கோயிலுக்கு வெளியே ஒரு பெரிய தாராளமாக இடம் இருக்குது. We can actually, I can speak to Mantri Basa to ask Majlis Perbandran Selayang to give right place ஒரு இடத்தை கொடுங்க இவங்களுக்கெல்லாம் வியாபாரம் செய்யறதுக்குன்னு. தைப்பூச வியாபாரத்திற்காக பல சிறு வியாபாரிகள் முன்கூட்டியே பல முன் ஏற்பாடுகளை செய்திருப்பர். ஆயினும் அவை இக்காலகட்டத்தில் பயனளிக்காத ஒன்றாக மாறிவிடாமல் அரசாங்கம் தகுந்த நடவடிக்கை எடுக்க வேண்டும். இதனால் சிறு வணிக வியாபாரிகள் பலரும் பல நஷ்டத்தை எதிர்நோக்கியுள்ளனர் என்று கூறலாம். இவர்களில் பலர் கடைகளுக்கு முன்பணம் செலுத்திவிட்டிருந்தனர். அது மட்டுமின்றி பல நூற்றுக்கணக்கான பலகாரங்களையும் செய்துவிட்டு அதனை விற்பனை செய்ய முடியாமல் பல இடர்களை எதிர்நோக்கி உள்ளனர் என்று கூறலாம். இவர்கள் மன உளைச்சல்களுக்கும் ஆளாகியுள்ளனர். இவர்களை போன்ற இன்னும் பல சிறு வணிக வியாபாரிகளுக்கு பொதுமக்களிடமிருந்தோ அல்லது மற்ற தரப்புகளிடமிருந்தோ உதவிகள் கிடைத்தால் சிறப்பாக இருக்கும் என்று அவர்கள் கேட்டுக்கொண்டனர். பெர்னாமா செய்திகளுக்காக நான் பவித்ரா விஜயசங்கர். 230 இந்திய மாணவர்களுக்கு 26,94,000 ரிங்கிட் கல்வி கடனுதவி மற்றும் உபகார சம்பளம் வழங்கியது MIED. Organisasi komersial boleh didakwa jika pegawai atau kaki tangannya memberi dan melakukan rasuah untuk mendapat sesuatu projek. Malah pengurusan syarikat turut boleh didakwa di mahkamah atas kesalahan yang sama. Pesalah akan didakwa di bawah Seksyen 17A Akta SPRM 2009, kesalahan rasuah oleh organisasi komersial. Denda tidak kurang 10 kali nilai suapan atau RM1 juta mengikut mana yang lebih tinggi atau penjara tidak lebih 20 tahun atau kedua-duanya sekali. கடந்த ஆண்டு பிப்ரவரி முதல் செப்டம்பர் மாதம் வரையில் தடுப்பூசி செலுத்திக் கொண்ட 4,33,674 பேரில் 25 பேருக்கு மயோகார்டைட்டிஸ் எனப்படும் இதய தசை அழற்சி ஏற்பட்டிருக்கின்றது. தடுப்பூசி செலுத்திக் கொண்ட 21 நாட்களுக்குள் அவர்களுக்கு அந்நோய் ஏற்பட்டிருப்பது கண்டறியப்பட்டது. ஃபைசர் தடுப்பூசியை உட்படுத்தி 14 சம்பவங்கள் பதிவாகிய வேளையில் சைனோவேக்கை உட்படுத்தி 9 சம்பவங்களும் அஸ்ட்ராசெனிகாவை உட்படுத்தி 2 சம்பவங்களும் பதிவு செய்யப்பட்டிருப்பதாக சுகாதார அமைச்சர் தான் ஸ்ரீ டாக்டர் நூர் இஷாம் அப்துல்லா தெரிவித்தார். ஃபைசர் தடுப்பூசி செலுத்திக் கொள்பவர்களுக்கு இதய தசை அழற்சி ஏற்படுவது மிகவும் அரிதான ஒன்று என்று மருத்துவ ஆய்வுக் கழகம் மேற்கொண்ட சோதனையில் தெரிய வந்திருப்பதாக தான் ஸ்ரீ டாக்டர் நூர் இஷாம் அப்துல்லா குறிப்பிட்டார். தற்போதுள்ள சூழ்நிலையில் இதய தசை அழற்சி ஏற்படுவதை காட்டிலும் கோவிட்-19 தொற்றின் தாக்கம் அதிகம் இருப்பதாக அவர் தெரிவித்தார். இதுவரை தடுப்பூசி மோசமான தாக்கத்தை ஏற்படுத்தியதற்கான ஆதாரங்களை தேசிய மருந்தக சீரமைப்பு பிரிவு NPRA அடையாளம் காணவில்லை. தற்போது நாட்டில் மேற்கொள்ளப்பட்டு வரும் தடுப்பூசி திட்டத்தின் பாதுகாப்பு அம்சம் குறித்து சுகாதார அமைச்சு தொடர்ந்து கண்காணிப்பு நடவடிக்கையை மேற்கொண்டு வருவதாக டாக்டர் இஷாம் கூறுகின்றார். இன்று தொடங்கி கில்லான் பள்ளத்தாக்கு மற்றும் ஸ்லாங்கூரில் செயல்பட தொடங்கியிருக்கும் ஒருங்கிணைக்கப்பட்ட தடுப்பூசி செலுத்தும் மையம் PPVயில் WTCKL எனப்படும் கோலாலம்பூர் உலக வாணிப மையத்தில் செயல்படும் மையத்தில் நகரவாசிகள் அதிகமானோர் வரவேற்பு அளிக்கும் வகையில் சென்று ஊக்க தடுப்பூசியை செலுத்திக் கொண்டுள்ளனர். இன்று அந்த PPVயில் பெர்னாமா தொலைக்காட்சி மேற்கொண்ட கண்ணோட்டத்தில் காலை 8 மணி தொடங்கி அந்த வளாகத்தின் நுழைவாயிலில் பாதுகாப்பு மற்றும் சுகாதார குழுவினரின் உதவியுடன் பொதுமக்கள் காத்திருப்பதை காண முடிந்தது. PICKB எனப்படும் கோவிட்-19 தேசிய ஊக்க தடுப்பூசி திட்டம்
முந்தைய PICK திட்டத்தை காட்டிலும் மிகவும் சீராக நடைபெறுவதாக PPV WTCKL நிர்வாகி டாக்டர் சரண்ஜித் கவுர் கூறினார். ஊக்க தடுப்பூசியை செலுத்திக் கொள்வதற்கான முழு செயல்முறையும் 15 இருந்து 20 நிமிடம் மட்டுமே தேவைப்படுவதாகவும் அவர் குறிப்பிட்டார். Kita ada special needs punya lane juga. Alright, so dia akan kalau masuk tu drop off tu kita punya anggota APM akan membantu untuk lead dia macam express lane yang ada special need ke special case tu, and dia akan ada bilik kat belakang. Actually we have a room direct to them there, so kita akan assist mereka kat sana lah. பொது விடுமுறையை தவிர்த்து தினமும் காலை 8 மணி முதல் இரவு 9 மணி வரையில் PPV WTCKL செயல்பட்டாலும் மை சஜத்ரா செயலியில் தடுப்பூசியை பெறுவதற்கான முன்பதிவு கிடைத்தவர்கள் மட்டுமே அங்கு செல்ல முடியும். ஊக்க தடுப்பூசி செயல்முறையை விரைவுபடுத்த ஒரு நாளைக்கு 9,000 பேருக்கு தடுப்பூசியை செலுத்த தமது தரப்பு இலக்கு கொண்டிருப்பதாகவும் அவர் தெரிவித்தார். நாட்டில் இன்று நண்பகல் 12 மணி வரையில் 3074 புதிய COVID-19 சம்பவங்கள் பதிவாகியிருக்கின்றன. இதன் வழி இந்நோய் கண்டவர்களின் மொத்த எண்ணிக்கை 28,05,337 அதிகரித்திருப்பதாக சுகாதார தலைமை இயக்குநர் தன்ஸ்ரீ டாக்டர் நூர் இஷாம் அப்துல்லா இன்று வெளியிட்ட ஓர் அறிக்கையில் தெரிவித்தார். இந்நிலையில் நேற்று வெள்ளிக்கிழமை இரவு 11:59 மணி நிலவரப்படி நாட்டில் COVID-19 நோயினால் 12 பேர் மரணமடைந்தனர். இதன் வழி மொத்த மரண எண்ணிக்கை 31,762 பதிவாகியுள்ளது. அதோடு தீவிர சிகிச்சை பிரிவில் அனுமதிக்கப்பட்ட 204 பேரில் 95 பேருக்கு சுவாச உதவி கருவி பொருத்தப்பட்டிருக்கின்றது. இந்திய சமுதாயத்தின் கல்வி தரத்தை உயர்த்தும் நோக்கத்தில் மாயிகா தொடங்கிய மாஜு கல்வி மேம்பாட்டுக் கழகம் MIEDயின் வழி இந்த ஆண்டும் மாணவர்களுக்கு கல்வி கடன் உதவியும் உபகார சம்பளமும் வழங்கப்பட்டுள்ளன. மருத்துவம், பொறியியல், மருந்தியல், கணக்கியல் போன்ற பல்வேறு துறைகளில் பயிலும் 230 மாணவர்களுக்கு மொத்தம் 26,94,442 ரிங்கிட் கல்வி கடன் உதவியாகவும் உபகார சம்பளமாகவும் வழங்கப்பட்டுள்ளது. கடந்த 37 ஆண்டுகளாக இந்திய மாணவர்களின் கல்விக்காக நிதிகளை வழங்கி வரும் MIED இதுவரை 16,98,71,579 ரிங்கிட்டை பல்லாயிரக்கணக்கான மாணவர்களுக்கு வழங்கியிருப்பதாக மாய்கா தலைவர் தன்ஸ்ரீ SA விக்னேஸ்வரன் கூறினார். கடந்த ஆண்டுகளை காட்டிலும் இந்த ஆண்டில் மாணவர்களுக்கு சற்று கூடுதலான கல்வி கடன் உதவியை MIED வழங்கியிருப்பதையும் அவர் சுட்டிக்காட்டினார். ஆனால் இந்த வருஷத்திலிருந்து இன்னும் கூட உபகார சம்பளம் வழங்கப்படும் நம்ம மாணவர்களுக்கு. ஏனென்றால் அரசாங்கம் இந்த வருஷம் 25 மில்லியன் வருஷம் வழங்குறது முடிவு எடுத்திருக்கிறாங்க. அந்த அடிப்படையில் எய்ம்ஸில் படிக்கிற மாணவர்களுக்கு கூட மாணவர்களுக்கு உபகார சம்பளம் வழங்கப்படும். அது மட்டும் இல்லை, மற்ற யூனிவர்சிட்டிலையும் நாங்கள் அந்த MID மூலமாக நாங்கள் என்ன கடன் உதவி கொடுத்துக்கிட்டு இருக்கோமோ அந்த கடன் உதவி கொடுத்துக்கிட்டு இருக்கோம். கோலாலம்பூரில் சனிக்கிழமை MIED கல்வி கடனுதவி உபகார சம்பளம் வழங்கும் நிகழ்ச்சியில் செய்தியாளர்களிடம் பேசிய விக்னேஸ்வரன் இதனை தெரிவித்தார். மருத்துவம், பொறியியல், மருந்தியல், கணக்கியல் போன்ற பல்வேறு துறைகளில் பயிலும் 126 மாணவர்களுக்கு 16,18,077 ரிங்கிட் கல்வி கடன் உதவியாகவும், எய்ம்ஸ் பல்கலைக்கழகத்தில் உயர்கல்வியை தொடரவிருக்கும் 106 மாணவர்களுக்கு சுமார் 10,76,365 ரிங்கேட் உபகார சம்பளமாகவும் வழங்கப்பட்டது. இதனிடையே இந்த கல்வி கடனுதவியை பெற்றுக்கொண்ட மாணவர்கள் இவ்வுதவித் தொகை தங்களின் மேற்கல்வியை தங்கு தடையின்றி தொடர்வதற்கு பேர் உதவியாக இருப்பதாக தெரிவித்தனர். ஒரு மிடில் கிளாஸ் ஃபேமிலியிலேருந்து மெடிசன் செய்கிறேன். ஸோ எங்களோட டியூஷன் ஃபீஸே வந்துட்டு அஃபோர்டபுள் இல்லை. ஸோ அதனால் இது வந்துட்டு ஒரு முக்கால்வாசி டியூஷன் ஃபீஸை வந்து கவர் பண்ணுறதுக்கு ஹெல்ப்பாக இருக்குது. எக்ஸ்ட்ரா சப்போர்ட்டாக இருக்குது. பிசைட்ஸ் என்னோட பிடி பீரியட் தவிர்த்து இது வந்து என்னோட உதவியாக இருக்குது. எல்லா வகையிலையும் என்னோட டியூஷன் ஃபீக்கும் எல்லாத்துக்கும் ஹெல்ப்ஃபுல்லாக இருக்குது. தங்களது பிள்ளைகளுக்கு வழங்கப்பட்டிருக்கும் இந்த கல்வி கடன் உதவி தங்களின் சுமையை குறைத்திருப்பதாக பெற்றோர்களில் சிலர் கூறுகின்றனர். Very thankful to MID and also to MIC because இது ரொம்ப ஹெல்ப் பண்ணுறாங்க. தமிழங்களுக்கு முடியாதவங்களுக்கு ரொம்ப ஹெல்ப் பண்ணுறாங்க ஃபைனான்ஷியலி. ஸோ ஐ ஹோப் தட் the students will return back to society when they start working. வேலை வாய்ப்புகள் வந்து ரொம்ப குறைஞ்சி போச்சு. ஏன்னா இந்த நோய் கோவிட் வந்ததுனால அப்போ பிள்ளைங்களை படிக்க வைக்கிறதுக்கு வந்து
தாய் தப்பனாகப்பட்டவங்களுக்கு வந்து பணம் உதவிகள் வந்து இந்த மாதிரியான எம்ஐடி மூலியமாக கிடைக்கிறதுனால ரொம்ப பெரிய உதவியாக இருக்குது. இதுபோன்ற கல்வி கடனுதவிகள் இந்திய சமுதாயத்தின் கல்வி வளர்ச்சிக்கு தொடர்ந்து வித்திடும் என்றும் அவர்கள் நம்பிக்கை தெரிவித்தனர். விரைவில் பொதுத் தேர்தல் நடைபெறவிருப்பதன் அறிகுறியாகவே வெள்ள நிவாரண உதவிகள் அதிகமாகவும் விரைவாகவும் வழங்கப்படுவதாக கூறப்படுவதை பிரதமர் டத்துஸ்ரீ இஸ்மாயில் சப்ரி யாக்கூப் முற்றாக மறுத்திருக்கின்றார். 2021-2022 ஆண்டுக்கான 3ஆம் பள்ளி தவணை தொடங்கிய நிலையில் வெள்ளத்தில் பாதிக்கப்பட்டு இன்னும் திறக்கப்படாத பள்ளிகளின் பட்டியல் ஒவ்வொரு புதன்கிழமை புதுப்பிக்கப்படும் என்று கல்வி அமைச்சர் டாக்டர் ரஸ்தி ஜிடேன் திங்கட்கிழமை தெரிவித்தார். இம்மாதம் 17ஆம் தேதி வரையில் ஸ்லாங்கூர் பத்துமலை திருத்தலத்திற்குள் காவடிகள் நுழைவதற்கு அனுமதி இல்லை. அதோடு தைப்பூசத்தின் போது கொண்டு வரப்படும் காவடிகளுக்கு குறிப்பிட்ட நேரம் வழங்கப்படுவதுடன் 10க்கும் மேற்பட்டவர்கள் அதன் ஊர்வலத்தில் கலந்து கொள்ள அனுமதிக்கப்பட மாட்டார்கள் என்று ஸ்ரீ மகாமாரியம்மன் தேவஸ்தான தலைவர் தான் ஸ்ரீ ஆர் நடராஜா செவ்வாய்க்கிழமை அறிவித்தார். தைப்பூச திருவிழாவிற்கான செயல்பாட்டு தர விதிமுறை SOP புதன்கிழமை வெளியிடப்பட்ட நிலையில் பத்துமலை திருத்தலத்தில் தைப்பூச தினமான 18ஆம் தேதி 9000 பக்தர்கள் ஆலயத்திற்குள் நுழைய அனுமதி அளிக்கப்பட்டது. இந்த ஆண்டு சீன புத்தாண்டு மற்றும் நோன்பு பெருநாள் கொண்டாட்டங்களின் போது உணவு கையிருப்பு போதுமானதாக இருக்கும் என்று KPDNHEP எனப்படும் உள்நாட்டு வாணிபம் மற்றும் பயணிட்டாளர் விவகாரத்துறை அமைச்சு உறுதியளித்தது. தெலுங்கானாவில் போலி கோவிட்-19 தடுப்பூசி சான்றிதழை விற்பனை செய்த விவகாரம் தொடர்பில் விசாரணைக்கு உதவும் பொருட்டு விடுதலை செய்யப்பட்ட சிகிச்சையக மருத்துவர் மீண்டும் வெள்ளிக்கிழமை கைது செய்யப்பட்டார். குற்றவியல் சட்டம் செக்ஷன் 420 கீழ் 51 வயதுடைய அம்மருத்துவரை சனிக்கிழமை வரை தடுத்து வைப்பதற்கு மேஜிஸ்ட்ரேட் எங்கு நூருல் ஐன் எங்கு முடா அனுமதி அளித்தார். ஆங் சான் சூச்சி மீது மேலும் 5 ஊழல் குற்றச்சாட்டுகள். மியான்மர் நாட்டின் முன்னாள் அரசாங்க ஆலோசகர் ஆங் சான் சூச்சி மீது மேலும் 5 ஊழல் குற்றச்சாட்டுகள் சுமத்தப்பட்டிருக்கின்றன. அவருடன் அந்நாட்டின் முன்னாள் அதிபர் யூ வின் மின்ட் மீதும் 5 குற்றச்சாட்டுகள் பதிவு செய்யப்பட்டிருப்பதாக ஆட்சியை கைப்பற்றியிருக்கும் இராணுவம் தெரிவித்தது. பதவிக்காலத்தின் போது ஹெலிகாப்டர் வாடகையில் மேற்கொள்ளப்பட்ட ஊழல் தொடர்பாக இந்த குற்றச்சாட்டுகள் சுமத்தப்பட்டிருப்பதாக நம்பப்படுகிறது. ஒவ்வொரு குற்றச்சாட்டுக்கும் அதிகபட்சமாக 15 ஆண்டுகள் சிறை தண்டனை விதிக்கப்படலாம். ஏற்கனவே 10க்கும் மேற்பட்ட குற்றச்சாட்டுகள் ஆங் சான் சூச்சி மீது சுமத்தப்பட்டுள்ளன. அவை விசாரிக்கப்பட்டு தற்போது அவருக்கு 6 ஆண்டுகள் சிறை தண்டனை விதிக்கப்பட்டுள்ளது. கோவிட்-19 நோய் கட்டுப்பாடுகளை மீறியது, உரிமம் இல்லாமல் தொலைத்தொடர்பு சாதனங்கள் வைத்திருந்தது ஆகியவற்றுக்காக அந்த தண்டனை விதிக்கப்பட்டது. இருப்பினும் ஆங் சான் சூச்சி அந்த அனைத்து குற்றச்சாட்டுகளையும் மறுத்து வருகின்றார். சீன புத்தாண்டை முன்னிட்டு ஹாங்காங்கில் கோவிட்-19 கட்டுப்பாடுகள் கடுமையாக்கப்பட்டிருக்கின்றன. 150 நாடுகளின் அனைத்துலக விமான சேவையை 1 மாத காலத்திற்கு தற்காலிகமாக நிறுத்தப்படுவதாக ஹாங்காங் தலைமை நிர்வாகி கேரி லாம் தெரிவித்தார். சீன புத்தாண்டு போது மேற்கொள்ளப்படும் சமூக நடவடிக்கைகளுக்கு கட்டுப்பாடுகள் விதிக்கப்படுவதாக கேரி லாம் கூறினார். மக்கள் கூட்டம் அதிகமாக இருக்கும் இடங்களில் வியாபார தலங்கள் மூடப்படும் என்றும் அவர் தெரிவித்தார். அதனால் இழப்புகளை சந்திக்கும் வியாபாரிகளுக்கு நஷ்ட ஈடு வழங்கப்படவிருக்கின்றது. புதிய திரள்கள் பதிவு செய்யப்படவில்லை என்றால் சீன புத்தாண்டு விடுமுறைக்கு பிறகு கட்டுப்பாடுகள் கட்டம் கட்டமாக தளர்த்தப்படும் என்று அவர் கூறினார். ஒமிக்ரான் தொற்று பரவலால் அந்நாட்டில் அதிகரிக்கும் கோவிட்-19 சம்பவங்களை குறைக்கும் விதமாக இந்நடவடிக்கை மேற்கொள்ளப்பட்டிருக்கின்றது.
அரிமாவ் மலாயா காற்பந்து அணிக்கான புதிய பயிற்றுனரின் பெயர் இம்மாத இறுதிக்குள் அறிவிக்கப்படும் என்று எதிர்பார்க்கப்படுகிறது. வேட்பாளரின் பெயரை அறிவிக்கவில்லை என்றாலும் தேசிய குழுவின் நிர்வாக செயற்குழு கூட்டத்தில் புதிய பயிற்றுனரின் பெயர் உறுதி செய்யப்படும் என்று மலேசிய காற்பந்து சங்கம் FAMஇன் துணைத் தலைவர் டாக்டர் முகமது யூசுப் மஹாடி தெரிவித்தார். Kita akan ada mesyuarat jawatankuasa pasukan kebangsaan pada bulan ini. Kita akan ada, saya ingat masa tu akan ditentukan bila sepatutnya kita akan announce jurulatih baru. Pasal salah satu jawatankuasa pasukan kebangsaan akan bincangkan adalah pelantikan kos baru. Jadi saya ingat biar kita tunggu jawatankuasa pasukan kebangsaan yang bersidang dulu. முன்னாள் பயிற்றுனர் தன் சென் ஹோவுக்கு பதிலாக பயிற்றுனர் பொறுப்பை ஏற்பதற்கு சில புகழ்பெற்ற பெயர்கள் பரிந்துரைக்கப்படுகின்றன. இதனிடையே சிங்கப்பூர் AFF கிண்ண போட்டியில் மலேசியாவின் தோல்வி குறித்து மேற்கொள்ளப்படும் சுயேட்சை விசாரணை அறிக்கை கூடிய விரைவில் அறிவிக்கப்படும் என்று டாக்டர் யூசுப் தெரிவித்தார். இத்துடன் இன்றைய BERNAMA செய்திகள் ஒரு நிறைவை அடைகின்றது. ஆக கடைசியான தகவல்களுக்கு எங்களின் முகநூல், Instagram, Twitter BERNAMA.com தமிழ் அகப்பக்கத்தை காண்பதோடு எங்களின் YouTube அலைவரிசையையும் வழங்குவார்கள். நான் குமார் சுப்பிரமணியம். நன்றி, வணக்கம். அனைத்தும் உங்களை பற்றி. UMNO Johor tolak spekulasi bubar DUN hari ini. Juga, pengeluaran tambahan KWSP boleh akibatkan pencarum besar di bawah garis kemiskinan. Segalanya dalam Buletin BERNAMA 8 malam ini dan BERNAMA.com. வாசிப்போம், கற்றது கையளவே. கோவிட்-19 பெருந்தொற்றால் நடமாட்ட கட்டுப்பாட்டு உத்தரவுகள் மக்களை வீட்டிலேயே கட்டி போட்ட காலகட்டத்தில் எழுத்தாளர்களும் தங்களின் படைப்புகளை நூல்களாக வெளியீடு செய்வதில் சிரமத்தை எதிர்நோக்கினர். இருந்தும் பலர் கிடைத்த பொழுதை பயன்படுத்தி இயங்கலையின் மூலமாக நூல்களை வெளியீடு செய்தது சமூக ஊடகங்கள் நன்கு அறியும். அதில் அண்மையில் இயங்கலையில் அறிமுகம் கண்ட எழுத்தாளர் மணிராமு எழுதிய நூல் இவ்வாறு #வாசிப்போம் அங்கத்தில் இடம்பெறுகிறது. வணக்கம், நான் அம்பிகாபதி மாணிக்கம், கெடா மாநில தமிழ் எழுத்தாளர் இயக்கத்தின் செயலாளர். இன்று வாசிப்பு அங்கத்தில் நான் அறிமுகப்படுத்தவிருக்கும் நூல் சிங்கப்பட்டாணி மணிராமு அவர்கள் எழுதிய நினைத்தது யாதெனில் என்ற நாவலாகும். இந்த நாவல் முன்பக்கம் மிக அழகாக வடிவமைக்கப்பட்டுள்ளது. பின்னும் அதே போல முன்பக்கத்தில் ஓர் அகன்ற இலையின் நடுவே ஒரு கண் விழித்து பார்க்கின்றது. இது ஏதோ ஒரு கேள்விக்குறியாக அமைகின்றது. அதன் போலவே பின்பக்கத்தில் பார்த்தால்
காலை நேர பனித்துளி இலைகளில் விழுந்து குளுமையை காட்டுகின்றது. இந்த இரண்டுமே நமக்கு இந்த நூலை படிக்கக்கூடிய ஆவலை தூண்டுகின்றது எனலாம். நூலின் ஆசிரியர் திரு மணிராமு அவர்கள் தமது இலக்கிய பயணத்தில் பல அறிஞர்களை கண்டு சந்தித்து பழகி வந்ததும் பல படைப்புகளை வாசித்ததும் தனது அறிவை பெருக்கிக் கொள்ள உதவியதாக கூறியிருக்கின்றார். அதன்படி அவருடைய எழுத்து படைப்புகள் இலக்கிய துறையில் பல பரிணாமங்களை கண்டிருக்கின்றன. ராமு என்ற இயற்பெயர் கொண்ட மணிராமு எழுத்துலகில் 20 ஆண்டு கால பயணத்தை கொண்டவர். மலேசிய தமிழ் பத்திரிகைகளில் தனது அழுத்தமான படைப்புகளை கொடுத்திருக்கும் இவர் சிறுகதை, தொடர்கதை, கவிதை, கட்டுரை, விமர்சனம் என தமது எழுத்துக்களால் வாசகர்களின் இதயங்களில் வியாபித்து இன்று நாவலில் வந்து சேர்ந்திருக்கின்றார். நினைத்தது யாதெனில் இது என்னுடைய முதல் நாவல். 20 வருட என்னுடைய எழுத்துலக பயணத்தில் நூலாக வந்திருக்கக்கூடிய முதல் நூல் இது. இந்த நூலில் சொல்லப்படுகின்ற கதை என்பது ஒரு சமூக கதை. சமூக கதைனாக்க ஒரு வீட்டில் நடக்கக்கூடிய ஒரு கதை. அந்த வீட்டை கடந்து பக்கத்து வீடு, எதிர் வீடு, அந்த சுற்றுச்சூழல், இது சார்ந்த பார்வைகள் தான், பதிவுகள் தான் இந்த நாவல். இந்த நாவலில் வந்து எதை நோக்கி பயணிக்கிறது அப்படின்னாக்கா, ஒரு பெண் தனக்குள் எழும், அதாவது திருமணத்துக்கு பிறகு தனக்குள் எழும் கேள்விகள், திருமணத்துக்கு முந்தைய அவளுடைய பாதிப்புகள், அனுபவங்கள், இவையெல்லாம் திருமணத்துக்கு பிந்திய வாழ்வு எந்த அளவுக்கு ஒரு அச்சுறுத்தலை கொடுக்கும் அப்படின்ற ஒரு தொடக்கத்தோடு என்கின்ற ஒரு கேள்வியோடு இந்த நாவல் தொடங்குகிறது. ஆனால் அந்த கேள்விக்கான பதிலை கொடுப்பதற்கு முன்னதாக வாழ வந்த இடத்தில் அவள் பார்க்கின்ற, அவள் உணர்கின்ற சம்பவங்கள் அவளுக்கு இன்னும் பற்பல கேள்விகளை வந்து அப்படியே உள்ள இருந்து வெளியே வந்துகிட்டே இருக்கு, மனசுக்குள்ள இருந்து வந்துகிட்டே இருக்கு. அந்த கேள்விகளுக்கெல்லாம் பதில் தேட அவள் வந்து எத்தனைக்கிறார். அந்த பதில்களை வந்து சில வேளைகளில் வந்து தன்னுடைய கணவனிடம் இருந்து பெறுகிறார், தன்னுடைய மாமியார் கிட்ட இருந்து பெறுகிறாங்க. சில வேளைகள் வந்து அவளாகவே அந்த பதில்களை அடைந்து விடுகிறாள். ஆனாலும் அந்த பதில்கள் எல்லாம் அவளுக்கு ஏதோ ஒரு நெருடலை, நெருக்குதலை கொடுத்து கொண்டே இருக்கிறது. அது முழுமையான ஒரு பதிலாக இல்லை. ஆகவே அதற்கான பதில்களை தேடி அவள் வந்து நாவலில் பயணிக்கிறார். அந்த கதாபாத்திரம் அப்படிதான் பயணிக்கிறது. அப்படி பயணிக்கும் போது வாசகரும் அவளோடு சேர்ந்து, மதிவதனி என்கின்ற அந்த கதாபாத்திரத்தோடு சேர்ந்து பயணிக்கின்றது. ஆனால் ஒவ்வொரு முறையும் அவள் கண்டு அடைகின்ற அந்த முடிவில் அவளும் திருப்தி அடைய மற்ற, அந்த வாசகரும் திருப்தி அடைய மற்ற, இப்படிதான் தொடர்ந்து. இதுக்கிடையில் விழக்கூடிய முடிச்சுகள், அந்த முடிச்சுகள் எல்லாம் பார்த்தா வனம் சார்ந்து, வனாந்திரம், அது சூழ்ந்த அந்த அந்த குளுமை, அந்த பச்சையம், இதையெல்லாம் நிறைய காடுகளை அதிகம் பேசக்கூடிய ஒரு நாவலாக இருக்கின்றது. காட்டுக்குள் இருக்கக்கூடிய மர்மங்கள், அதனை கடந்து அமானுஷ ரீதியிலான சில துராத்மா பற்றிய சம்பவங்கள் சொல்லப்படுகின்றது. விலங்குகள், பிராணிகள் பற்றி கூட, அதாவது மூசாம் பூனை, காட்டுப்பன்றி, இவையெல்லாம் கூட இந்த நாவலில் பேசப்படுகின்றது. பிறகு மருத்துவம் சார்ந்து சைனஸ் பிரச்சனை எந்த அளவுக்கு வந்து ஒரு மனிதனுக்குள் வந்து உள்ள புகுந்து நம்முடைய வேலையை காட்டுது அப்படின்றத பற்றிலாம் சொல்லப்பட்டிருக்கிறது. ஆக மருத்துவம், விலங்கியல், தாவரவியல், வனம், இயற்கை, குடும்பம், மர்மம், திகில், இப்படி எல்லாம் இருக்கக்கூடிய ஒரு நாவலாகவே இது படைக்கப்பட்டிருக்கின்றது. நினைத்தது யாதெனில் என்ற இந்த நூல் என்னை கவர்ந்ததற்கு காரணம் சில காரணங்கள் இருக்கின்றன. முதன்மையாக இந்த முகப்பும் இதன் தோற்றமும், அடுத்தது இதன் பக்கங்கள் 150க்குள் தான் இருக்கின்றன. 150 பக்கங்களில் ஒரு நாவல் எழுதப்பட்டிருக்கின்றது. அதனால் வாசிப்பதற்கு விரைவாகவும் முடிக்கவும் சுலபமாக இருக்கும் என்பதற்காக இந்த நூலை தேர்ந்தெடுத்தேன். அடுத்த ஒரு காரணம், நூலின் முதல் அத்தியாயத்திலேயே இதன் தொடக்கம் நமக்கு ஒரு கேள்வியாக ஆரம்பிப்பதனால் அந்த கேள்விக்கு பதில் தேடும் எண்ணத்தோடு இந்த நூலை வாசிக்க ஆரம்பிக்கின்றோம். முதல் கேள்வியே முன் அனுபவம் இருக்கா என்று சொல்லி ஆசிரியர் இந்த நாவலை ஆரம்பிக்கின்றார். அப்படி எனவும் நானும் உடனே இந்த முன் அனுபவம் என்ன என்பதை அறிய விரும்பி விரைவாக இந்த நூலை தேர்ந்தெடுத்து வாசிக்க ஆரம்பித்தேன். இந்த நாவல் நாம் படிக்க வேண்டிய நாவல். பலவிதமான நாவல்களை படித்திருப்போம், ஆனால் இது சமூகவியலும் மர்மமும் கலந்த நாவல். அதனாலேயே நாம் படிக்க மிகவும் விறுவிறுப்பை கூட்டக்கூடிய நாவல் இது. நாவலில் ஆசிரியரின் மொழிநடை எளிமையாக இருக்கின்றது, சொல்வளமும் சிறப்பாக இருக்கின்றது. அவற்றை படித்து செல்லும் பொழுது நமக்கு அந்த தடையின்றி அந்த நாவலை படிக்க உதவி செய்கின்றது. நாவலில் மொத்தம் 10 அத்தியாயங்கள். ஒவ்வொரு அத்தியாயமும் நாம் படிக்க படிக்க அடுத்து என்ன நடக்கும், அடுத்த அத்தியாயத்தில் என்ன சொல்ல போகிறார் என்ற ஒரு கேள்விக்குறியோடு நாம் தொடர்ந்து முனைப்பாக வாசிக்க செய்வோம்.
நூலின் முகப்பு மட்டுமின்றி அதில் உள்ள கரு, சிந்தனை, எழுத்தாற்றல், அதன் கோர்வை என அனைத்துமே இதில் கவர்ந்தவையாக உள்ளன. சமூகவியல் ரீதியில் ஒரு மனிதனுக்கு வேண்டிய தேடலையும் தெளிவையும் கொடுத்திருக்கும் நினைத்தது யாதெனில் எனும் இந்நாவல் வாசிப்பாளர்களின் தேர்வாக அமைந்திருப்பது அவர்களின் கருத்துக்களின் மூலம் மணிராமுவின் முகநூலில் காண முடிகிறது. கதையும் இது ஒரு மாறுபட்ட மாற்றமிக்க ஒரு கதை தான். காரணம், கேள்விகளோடு தொடங்கும் திருமணத்துக்கு முந்தைய ஒரு பெண் பல கேள்விகளை அடக்கிக் கொண்டே போகிறாள். கடைசியில் அவளே ஒரு கேள்விக்குறியாகிறாள். இந்த பாலச்சந்தர் படத்துல போனா ஒரு கேள்விக்குறி ஒரு படம் இல்லையா, அந்த மாதிரி இந்த கதையில் வர மதிவதனே ஒரு கேள்விக்குறி ஆயிடுவாங்க. அவங்களுக்கு என்ன ஆச்சுன்றத வாசகர்கள் கடைசி வரை தேடிக்கொண்டே இருக்க வேண்டிய ஒரு சூழல் இருக்கின்றது. இதையெல்லாம் கடந்து இந்த நாவலில் கதை தொடக்கம் முடிவு அப்படின்னு ஒன்று இருக்கும் இல்லையா, இந்த கதையின் முடிவு, இந்த நாவலின் முடிவு என்பது முடிவில்லா ஒரு முடிவாகவே வைக்கப்பட்டிருக்கிறது. இன்றைய சூழலில் இன்றைய வாசகர்கள் எதை விரும்புகிறார்கள் என்றால், அவர்கள் யோசிப்பதற்கு நாம் எதையாவது செய்ய வேண்டும். அதை வாசக இடைவெளி அப்படின்னு இன்றைய தலைமுறை படைப்பாளர்கள் அதை விரும்பி இருக்கிறார்கள். வாசக இடைவெளியை நாம் தர வேண்டும். அதாவது நாம் சொல்லக்கூடிய அந்த கதைகளை வாசகன் தனித்துவமாக அவனும் சிந்திக்க வேண்டும். எப்படி எழுத்தாளர்கள் சிந்திச்சு எழுதுகிறாரோ அதற்கு அப்பால் வாசகனும் சிந்திக்க வேண்டும். அவனும் சிந்திப்பதற்கான வாய்ப்பை வழங்க வேண்டும். நாம் எல்லாத்தையும் சொல்லி முடிச்சுட்டாக்க வாசகருக்கு படித்து முடித்த பிறகு ஆரிய ஒரு அப்பளம் போல கிளியக்கூடிய சூழல் ஏற்பட்டுவிடும். அந்த கதையாகட்டும் கருத்தாகட்டும். ஆக அந்த கருத்தும் கதையும் வாசகனை இன்னும் அடுத்த கட்ட நகர்வுக்கு, அவனுடைய மன அறிவு திறவுகளுக்கு வாய்ப்பளிக்கக்கூடியதாக நிச்சயமாக இருக்க வேண்டும் ஒரு படைப்பு. அந்த வகையில் என்னுடைய இந்த புதினம் அப்படிப்பட்ட ஒரு படைப்பாக நிச்சயமாக இருக்கும். அதாவது கதை முழுமையும் எந்த ஒரு சிக்கலும் இல்லாமல் வாசகனுக்கு புரியக்கூடிய ஒன்றாக இருக்கும். ஆனால் அவனுக்கு இதில் கேட்கப்பட்ட பல கேள்விகளுக்கு, இது சொல்லப்பட்ட பல அச்சங்களுக்கு விடைகள் என்பது இதுவா இருக்குமா அதுவா இருக்குமா அப்படின்ற மாதிரி இருக்கும். ஆனால் ஒரு விஷயத்தை நான் உத்தரவாதம் தர முடியும். இந்த கதையில் சொல்லாமல் விடப்பட்ட பல கேள்விகளுக்கான பதில்கள் இந்த கதைக்குள்ள தான் இருக்கு. நாம் சொந்தமாக அனுமானிக்கும் போது, யூகிக்கும் போது இவராத்தான் இருக்கும், அவராத்தான் இருக்கும் அப்படின்றத நிச்சயமாக நம்மளால் கணிக்க முடியும். அப்படி கணிக்கும் போது அது உண்மையாக கூட இருக்கலாம். அதுல எந்த ஒரு மாற்று கருத்து உண்டு. அந்த வகையில் வாசகர்களுடைய அறிவு திறவுக்கு வழி கொடுக்கக்கூடிய வகையிலும் இந்த நாவலில் பல அம்சங்கள். சமூக சிந்தனை கலந்த ஒரு மர்ம நாவலை முதல் தனது பதிப்பாக வெளியிட்ட நாவலாசிரியர் அந்த நாவலை வெற்றிகரமாக படைத்திருக்கிறார் என்று சொல்லலாம். காரணம், நாவலை மர்மமாக இருப்பதனால் நிறைய முடிச்சுகள் போட வேண்டியிருக்கும். முடிச்சுகளை சாதுரியமாக போட்டிருக்கின்றார். அந்த முடிச்சுகளை கதை ஓட்டத்திலேயே அவிழ்க்கவும் செய்ய வேண்டும். அதற்கு கதாபாத்திரங்கள் துணை செய்ய வேண்டும். அதனையும் சிறப்பாகவும் செம்மையாகவும் செய்திருக்கின்றார். ஒவ்வொரு அத்தியாயமும் தொடங்கும் பொழுது கேள்வியோடு தொடங்கி அடுத்த அத்தியாயத்திற்கும் இன்னொரு கேள்வியை கொடுத்து இந்த பிரச்சனைகளை தொடர்ந்து கொண்டு சென்று கொண்டே இருக்கின்றார். இப்படி செல்லுகின்ற இவர் அந்த கதையினுடைய சில புதிய விஷயங்களை, வாசிக்கின்றவர்களுக்கு தெரிந்து கொள்ள வேண்டிய விஷயங்களை அழகாக இணைத்திருக்கின்றார் என்றே சொல்லலாம். இது அவருடைய சிறப்பு என்றே சொல்லுவேன். உதாரணத்திற்கு இறை வழிபாட்டை பற்றி தனது கருத்தை வெளியிட்டிருக்கின்றார். அதுபோக மலேசிய பழங்குடி மக்களின் வாழ்க்கை முறையையும் கோடி காட்டுகின்றார். அடுத்து இந்த மலை ஏறும் பயிற்சி, அதுபோல உடற்பயிற்சி, இது இரண்டும் அவசியம். மக்களுக்கு, குறிப்பாக இந்தியர்கள் அதிகம் உடற்பயிற்சிக்கு செல்வதில்லை என்ற தனது ஆதங்கத்தையும் வெளியிட்டிருக்கின்றார். இவருடைய இயற்கையின் மீதான பற்று, இயற்கையின் மீதான எண்ணம் மிகவும் ஆழமாக இங்கே பல இடங்களில் காட்டப்பட்டிருக்கின்றன. உதாரணத்திற்கு இயற்கையான மல்லிகை மலர் இந்த கதையில் முக்கியத்துவம் பெறுகின்றது. மல்லிகை செடி, மல்லிகை என்ன செய்கின்றது, அதன் தன்மை என்ன, அதன் நன்மை என்ன என்பதையெல்லாம் ஒரு பாட்டியின் பாத்திரத்தையும் கொண்டு அழகாக சொல்லி செல்கின்றார். மல்லிகை போலவே மிருகங்களில் மூசாங் பூனைகளை அவற்றின் நடவடிக்கைகளை நன்றாக கவனித்தவர் இந்த நாவலில் அதனையும் புகுத்தி இருக்கின்றார். அதுபோல சிட்டுக்குருவி, காட்டுப்பன்றி என ஒவ்வொன்றாக நாம் எடுத்து சொல்லலாம். இவை போக ஒற்றை தலைவலி என்று சொல்லக்கூடிய பலருக்கும் வரக்கூடிய அந்த தலைவலியை பற்றி ஒரு மருத்துவர் போல தனது கருத்தை இங்கே வெளியிட்டு இருக்கின்றார். இந்த நாவலை படித்து செல்கின்றவர்கள் இந்த புதிய விஷயங்களையும் கற்றுக்கொள்ள தனது நாவலில் ஒரு கணத்தை கொடுத்திருக்கிறார் என்றே சொல்லலாம். இந்த நாவலை படித்து செல்லும் பொழுது கடைசியில் நாவலுக்கு ஒரு முடிவு வரும் என்று நினைப்போம். ஆமா, ஆனால் கடைசியின் முடிவில் கூட ஒரு கேள்விக்குறியோடு நாவல் முடியும். நல்ல மகிழ்வான சிறந்த விஷயம் அப்படின்னாக்க
என்னுடைய நூலை வாங்கியவர்கள் பெரும்பகுதியினர் இளைஞர்கள். ஆகவே இளையோர்கள் வாசிப்பதில்லை அப்படின்ற அந்த கூற்று நிச்சயமாக ஏற்றுக்கொள்ள முடியாது. அது சொல்லிக்கிட்டே தான் நம்ம இருப்போம். ஆனால் அவர்களை பிள்ளைகளுக்கு வரக்கூடிய, அவர்கள் வாசிக்க தூண்டக்கூடிய சங்கதிகளை நாம் நம்முடைய படைப்பில் வைக்க வேண்டும். எந்த அளவுக்கு சுவாரஸ்யம் குன்றாமல் இருக்கணுமோ அதே வேளையில் அடுத்த கட்ட நகர்வாக நம்முடைய எழுத்து இருக்க வேண்டும். பழைய ரீதியிலேயே நாம் கொண்டு வந்தால் நிச்சயமாக அது சலிப்பை கொண்டு வந்துவிடும். அதே வேளையில் வாசகனை சிந்திக்க வைக்கக்கூடிய, வாசகனை கவரக்கூடிய, இது இரண்டையுமே கவனத்தில் கொண்டு ஒரு படைப்பை உருவாக்கும் போது நிச்சயமாக அது எல்லோரும் கைகளிலும் சென்று சேரும். அவர்களுடைய வாசிப்புக்கு அது தீனி போகும் என்ற நம்பிக்கை எனக்கு நிறைவாக இருக்கிறது. வாசிப்பது சுவாசிப்பது போன்றது. சுவாசிக்காத மனிதன் பிணமாகிறான், வாசிக்காத மனிதன் அறிவில் ஊனமாகிறான். எனவே வாசிக்க தெரிந்து கொண்டவர்கள் தங்கள் வாழ்க்கையை வளப்படுத்திக் கொள்கின்றார்கள். வாசிப்போம், கற்றது கையளவே. Dalam kita membangunkan aplikasi yang memberi kesejahteraan kepada negara, ada yang menyalahgunakannya. Sejak kebelakangan ini, terdapat peningkatan ketara dalam penyebaran maklumat atau berita palsu yang boleh menimbulkan kekeliruan dan kegusaran di kalangan masyarakat. Ancaman berita palsu tanpa verifikasi sumber, fakta dan maklumat memberi impak serta implikasi negatif kepada rakyat dan negara. Sebarang penyebaran berita palsu akan dikenakan tindakan undang-undang serta didakwa mengikut Seksyen 505 Kanun Kesiksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Denda maksimum RM50,000 atau penjara tidak melebihi 1 tahun atau kedua-duanya dan juga denda selanjutnya setiap hari kesalahan berjumlah RM1,000. Bersama, cegah berita palsu. Sebar fakta, bukan dusta. Tidak pasti, jangan kongsi. Sebagai keluarga Malaysia yang besar, kita harus bertoleransi dalam semua perkara. Hormat menghormati serta mengekalkan perpaduan. Ayuh keluarga Malaysia, kita bulatkan tekad dan bersatu hati untuk terus memelihara serta mempertahankan kedaulatan negara. KBS cadang iktiraf isukan dan tarian singa. Assalamualaikum dan salam hormat. Watak pengendali baru skuad Harimau Melaya akan diumumkan selewat-lewatnya bulan ini. Timbalan Presiden FAM Datuk Muhammad Yusof Mahathir memberi bayangan. Nama pengganti itu akan diputuskan dalam jawatan kuasa pengurusan pasukan kebangsaan akan datang. Kita akan ada mesyuarat jawatan kuasa pasukan kebangsaan pada bulan ini. Kita akan ada, saya ingat masa tu akan ditentukan bila sepatutnya kita akan announce jurulatih baru. Pasal salah satu jawatan kuasa pasukan kebangsaan akan bincangkan adalah pelantikan kos baru. Jadi saya ingat biar kita tunggu jawatan kuasa pasukan kebangsaan yang bersidang dulu. Sebelum ini, laporan media tempatan sempat mengaitkan beberapa nama besar dalam kancah Liga Malaysia untuk mengisi kerusi panas ditinggalkan Tan Jeng Hu.
Antaranya Benjamin Mora, Boyan Hodak dan Brad Maloney. Sementara itu, Datuk Yusof menjangkakan laporan lengkap Badan Siasatan Bebas susulan kegagalan pasukan Harimau Melaya di Piala EFF 2020 akan diketahui dalam masa terdekat. Semalam saya dan beberapa wakil termasuk pengurus, penolong-pengurus dan juga kapten pasukan telah dipanggil untuk memberi keterangan kepada jawatankuasa bebas. Jadi saya jangkakan mungkin dalam minggu depan jawatankuasa ini dah boleh menyiapkan laporannya. Terdahulu turut berlangsungnya majlis pengundian Liga M3 selepas 2 tahun berehat daripada arena bola sepak tempatan gara-gara pandemik COVID-19. Dalam 20 pasukan disertai paling mencuri tempuan sudah pastinya Perlis United FC selepas 3 tahun menyepi, serta skuad Armed Force FC dan Kuala Lumpur Rovers FC yang akan menghangatkan saingan kumpulan A dan B. Hanya 4 pasukan teratas setiap kumpulan akan mara ke suku akhir selepas peringkat kumpulan yang dilangsungkan secara 2 pusingan pada 11 Februari depan dengan final dijadualkan berlangsung pada 3 September nanti. Pasukan Melaka United selesai melunaskan tunggakan gaji pemain dan pegawai bagi musim 2021. Perkara itu diumumkan pengurusan kelab tersebut menerusi kenyataan dikeluarkan pada Jumaat. Dalam kenyataan itu menjelaskan bayaran tunggakan gaji pasukan selesai dilunaskan selepas persetuturan kewangan dan pentadbiran dilaksanakan pengurusan Melaka United. Pihak pengurusan turut merakamkan terima kasih kepada pemilik Melaka United iaitu Ken Tim Sendirian Berhad yang dipimpin Ketua Pegawai Eksekutif Datuk Justin Lim kerana memikul segala tanggungjawab sejak tahun 2021. Melaka United juga menzahirkan penghargaan terhadap sokongan penyokong pada skuad Sang Kancil selama ini dan berharap musim 2022 menjadi tahun yang lebih berjaya dan gemilang buat Melaka United. Sementara itu, pengendali Melaka United musim lepas Zainal Abidin Hassan turut berterima kasih kepada pengurusan Melaka United terutamanya pemilik kelab yang berjaya menyelesaikan isu keseluruhan tunggakan gaji. Dengan penyelesaian isu tunggakan gaji, perancangan Melaka United dilihat berada pada landasan tepat dalam mempersiapkan pasukan terkuat mengarungi saingan Liga Malaysia pada musim ini yang akan membuka tirai pada 5 Mac depan. Kementerian Belia dan Sukan KBS bercadang mengiktiraf isukan dan tarian singa sebagai sukan secara rasmi di dalam Akta Pembangunan Sukan 1997 Akta 576. Timbalannya Datuk Seri T. Lianke memaklumkan pihaknya mencadangkan pindaan Akta 576 dengan tujuan isukan dan tarian singa dapat ditabik urus dengan lebih baik. Datuk Seri T berkata ketika ini cadangan itu sudah dibawa ke peringkat Suruhanjaya Sukan bagi proses pindaan yang akan dibawa ke peringkat Peguam Negara. Dalam jadual satu senarai aktiviti-aktiviti sukan, Akta Pembangunan Sukan 1997, e-sport dan lion dance pun tidak disebut sebagai satu kategori sukan by itself. Sebenarnya kedua-dua adalah dalam recreational sport. Jadi kita akan mencadangkan pindaan supaya menyenaraikan e-sport dan juga lion dance sebagai satu sukan kerana lion dance pun melibatkan banyak-banyak seni disiplin sukan, latihan sukan dan sebagainya dan ada competition. Kali terakhir Akta Pembangunan Sukan 1997 itu dipinda pada tahun 2000 dan 2004 bagi tujuan penambahbaikan. Beliau memaklumkan ketika ini Suruhanjaya Sukan dalam proses untuk mengkaji pendaftaran persatuan yang telah dibuat melibatkan aktiviti sukan namun tidak dikategorikan di dalam senarai Akta Pembangunan Sukan 1997. 240 atlet Johor terpaksa menarik diri daripada mewakili kontijen negeri itu dalam Sukan Malaysia Sukma 2020 Kuala Lumpur tahun ini. Pegawai Belia dan Sukan Majlis Sukan Negeri Johor MSNJ Muhammad Syafiq Hassan menjelaskan antara faktor penarikan diri itu disebabkan faktor usia dan melanjutkan pengajian. Syafiq bagaimanapun memaklumkan tempat atlet berkenaan telah diganti atlet lain menerusi program pembangunan Majlis Sukan Negeri Johor MSNJ. Pihaknya juga menghormati pendirian dan keputusan barisan atlet tersebut dan tidak akan menghalang perancangan masa depan mereka. Beliau berharap pentas Sukma 2020 Kuala Lumpur menjadi platform terbaik untuk menguji keupayaan dan prestasi pasukan dan atlet Johor dalam persediaan untuk menjadi tuan rumah tamasya berkenaan pada 2024.
Waktu berlalu, Jawatan Kuasa Tertinggi Sukma memutuskan Sukan Malaysia 2020 ditangguhkan ke 2024 sebelum Jawatan Kuasa sama bersetuju MSN menganjurkan Sukma dan para Sukma 2022 di Kuala Lumpur. Baik, pemilik Kelab Akademi Datuk Seri Megat di Syariman menyifatkan penganjuran kejohanan Piala Datuk Seri Megat sebagai platform mencukil bakat baru di masa depan. Beliau berhasrat untuk menjadikan penganjuran itu sebagai acara tahunan dalam misi membantu pembangunan sukan hoki di Malaysia. Dan saya berharap banyak lagi program bawah 13 lah. Because saya rasa Akombi ini penting untuk kita ada talent development untuk hoki negara. Dan saya percaya saya akan fokuskan lebih kepada bawah 13 dan bawah 15 insya-Allah. Dan ini tidak akan jadi yang program terakhir. Saya akan buat satu league yang untuk bawah 12 and also under 15. Itu yang perancangan kami. Dan insya-Allah we will continue this the next 3-4 years. Pastikan ada Akombi yang banyak lah. That's where we targeting now. Terdahulu, penganjuran edisi sulung kejohanan hoki Piala Datuk Seri Megat bawah 13 tahun itu melibatkan penyertaan 14 pasukan. Dalam aksi penentu kejuaraan menyaksikan pasukan MBPJ Black Widow muncul juara selepas menewaskan Mazda Hesi 2-1 dalam perlawanan berlangsung di Stadium Hoki Tun Razak, Kuala Lumpur. So yang mana-mana yang kita nampak dalam hari ini kebanyakannya semua development player kita punya latihan lah. Sebab Alhamdulillah lah, saya ucapkan kepada semua player lah sebab diorang punya semangat pasukan tu memang ada dekat diorang. So walaupun dalam umur yang baru 12 tahun tapi diorang punya komitmen untuk bermain dalam teamwork tu, itu yang punca-punca yang kita menang lah. BEM melanjutkan kerjasama dengan wilayah Ehime di Jepun dalam misi memantapkan latihan bagi kem badminton negara. Presidennya Tan Sri Muhammad Nozar Zakaria menyifatkan kerjasama sejak 2018 itu memberi impak positif pada pemain senior dan remaja negara apabila mereka menjalani latihan di wilayah tersebut. Tan Sri Nozar turut merakamkan ucapan terima kasih kepada Gubernur Ehime Tokohiro Nakamura dan Duta Besar Jepun ke Malaysia Katsuhiko Takahashi serta seluruh penduduk Ehime atas sokongan diberikan. Ia akan dapat membantu kita untuk memperkasakan lagi kita punya preparation ataupun persediaan kita untuk Paris 2024. Kita juga ingin merasa bangga kerana dengan ikatan ini pada tahun 2020 BM telah dianugerahkan award ataupun anugerah daripada Kementerian Luar Jepun yang telah mengiktiraf kerjasama ini sebagai satu kerjasama yang erat pertukaran melalui sukan antara Jepun dan juga Malaysia. Kerjasama antara kedua-dua negara terus dikukuhkan selepas Badan Induk Badminton Negara dianugerahkan penghargaan Menteri Luar Jepun bagi tahun 2020. Wilayah Ehime dipilih daripada sejumlah 47 wilayah di Jepun berdasarkan kemudahan canggih yang menjadi pangkalan latihan rasmi Malaysia sebagai persediaan menghadapi Olimpik Tokyo. Menerusi kerjasama itu, BEM telah menghantar 60 pemain senior dan remaja bagi mengikuti 3 kem latihan di Ehime pada 2018 dan 2019 sebelum pandemik COVID-19 membantutkan rancangan untuk latihan pra-Olimpik. Baik, itu saja Sukan Plus edisi hari ini. Budaykan norma baru seperti sang juara. Kita tewaskan COVID-19. Saya Azrul Halim, dari bahasa isyarat Fariza Draman. Assalamualaikum dan salam hormat. Hujan lebat sejak jam 6 petang Jumaat menyebabkan beberapa kawasan termasuk laluan utama. Kampung ni dah kira macam tenggelam. Sedih pasal rumahnya dah tak ada apa-apa langsung.
I think second banjir yang paling teruk lah. Sedikit sebanyak inisiatif yang kita buatlah. Bantuan-bantuan memang mencukupi melebihi. Saya berbesar hati, terima kasih. Sebab kita ni semua satu Malaysia. Penggunaan aplikasi digital dalam kalangan rakyat Malaysia semakin memberangsangkan. Ini dapat dilihat dengan peningkatan pengguna perkhidmatan digital di portal My Government, pusat sehenti dalam talian yang menyediakan akses kepada pelbagai perkhidmatan kerajaan. Ayuh lihat beberapa perkhidmatan yang disediakan. Adam sedang bekerja dari rumah dan perlu memperbaharui lesen memandu dan cukai jalannya. Segalanya dapat diselesaikan di portal My Sikap. Bagi Vic, warga negara Malaysia yang kerap keluar negara untuk bekerja, perkhidmatan My Online Passport mempermudah urusannya kerana kini pembaharuan pasport termasuklah pembayarannya dapat dilakukan secara dalam talian. Usahawan muda seperti Jenny pula dapat menguruskan pendaftaran dan pelesenan perniagaan dengan lebih efisien dengan Malaysia Biz. Menerusi perkhidmatan e-lesen, Jenny dapat memohon lesen perniagaannya dengan mudah. Pendigitalan membawa kemajuan. Ayuh maju ke hadapan sebagai satu keluarga Malaysia demi kemakmuran bersama. Kita guna, kita sokong, kita mampu. Salam hormat, Buletin Bernama bersama saya, Herlina Pahlavi dan Jurubahasa Isyarat Fariza Deraman. Berikut tajuk utama berita. Tempoh pengasingan individu positif COVID-19 dipendekkan kepada 7 hari jika lengkap vaksinasi. Juga UMNO Johor tolak spekulasi bubar DUN hari ini. Tempoh pengasingan bagi individu positif COVID-19 bagi semua jenis varian dipendekkan kepada 7 hari sekiranya lengkap vaksinasi dan tidak mengalami sebarang gejala. Manakala individu positif COVID-19 bagi semua jenis varian yang tidak lengkap atau tiada vaksinasi atau bergejala pula dikenakan perintah pengasingan 10 hari.
Perintah kuarantin bagi kontak rapat kepada kes positif COVID-19 termasuk jangkitan varian Omicron adalah selama 5 hari ke atas individu yang sudah dapat dos penggalak dan 7 hari bagi individu yang telah lengkap vaksinasi dan yang belum lengkap atau tiada vaksinasi. Kontak rapat juga perlu menjalani ujian RTK antigen sama ada di fasiliti kerajaan atau swasta pada hari ke-5 dan hari ke-7 serta diberi pelepasan kuarantin pada hari yang sama. Ujian pengesanan RTK antigen dijalankan sekiranya keputusan adalah negatif dan tidak bergejala. Kesemua prosedur baharu pengasingan dan kuarantin itu berkuat kuasa Ahad dan turut terpakai kepada mereka yang sedang menjalani pengasingan dan kuarantin. Ketetapan baharu itu dibuat selepas KKM membuat penilaian semula bagi tempoh pengawasan dan pemerhatian berdasarkan data, sains dan pengalaman negara-negara lain berkenaan pengurusan kes positif COVID-19 dan kontak rapat kepada kes positif. Prosedur sedia ada bagi pengurusan pengembara yang baru tiba ke Malaysia masih terpakai. KKM juga meningkatkan kesiapsiagaan sistem perkhidmatan kesihatan dalam menghadapi kemungkinan peningkatan kes susulan pelaporan kes jangkitan varian Omicron dalam negara. Justru KKM menyarankan kepada individu yang layak menerima vaksin supaya mendapatkan dos penggalak bagi mencapai tahap perlindungan yang optimum serta mengelakkan gejala jangkitan COVID-19 yang teruk serta komplikasinya. Hanya 25 kejadian kes radang otot jantung atau myocarditis dikesan dalam tempoh 21 hari selepas individu menerima vaksinasi COVID-19 daripada 433,674 kemasukan ke 216 hospital bagi tempoh Februari hingga September 2021. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, daripada jumlah itu, 14 kes dilaporkan berkaitan vaksin COVID-19 Comirnaty keluaran Pfizer, 9 berkaitan dengan vaksin CoronaVac Sinovac dan 2 lagi membabitkan Oxford AstraZeneca. Beliau berkata kajian keselamatan vaksin Malaysia dikenali sebagai Case-Based Monitoring of Adverse Events Following COVID-19 Vaccination (SAFE-COVAC) dijalankan Institut Penyelidikan Klinikal, Institut Kesihatan Kebangsaan, Kementerian Kesihatan Malaysia. Dalam kalangan mereka yang berumur di bawah 30 tahun, kadar sebenar berlakunya myocarditis adalah 0.87 setiap juta dos yang diberikan bagi Comirnaty dan 0.49 bagi CoronaVac. Manakala bagi individu berumur 30 tahun ke atas, kadar sebenar myocarditis ialah 1.0 setiap juta dos bagi Comirnaty dan 0.6 bagi CoronaVac. Dr. Nur Hisham berkata secara kesimpulannya, berdasarkan keputusan kajian SAFE-COVAC, berdasarkan data dari Sistem Bahagian Regulatory Farmasi Negara NPRA, kesan adverse susulan imunisasi konsisten dengan kejadian myocarditis yang sangat jarang berlaku setelah menerima vaksin Comirnaty. Menurutnya, sebahagian besar kes myocarditis yang dilaporkan adalah ringan, terhad kepada individu dan berupaya untuk sembuh dengan segera. Beliau memaklumkan penyakit myocarditis kebiasaannya disebabkan oleh virus atau penyakit autoimun. Hari pertama pembukaan pusat pemberian vaksin PPV integrasi di beberapa lokasi, khususnya di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur, WTC KL, menerima sambutan memberansangkan apabila ramai warga kota hadir bagi mendapatkan suntikan dos penggalak. Tinjauan kru Bernama TV di PPV Mega tersebut pada Sabtu menyaksikan orang ramai mula berbaris di hadapan pintu masuk bangunan seawal jam 8 pagi sambil dibantu pasukan keselamatan dan kesihatan yang bertugas. Menurut pengurus PPV WTC KL, Dr. Saranjit Kaur, proses mendapatkan suntikan vaksin bagi program imunisasi COVID-19 kebangsaan penggalak PIK-B kali ini adalah lebih lancar berbanding sebelumnya. Proses mendapatkan suntikan dos penggalak itu mengambil masa 15 ke 20 minit.
Kita ada special needs punya lane juga. Alright, so dia akan kalau masuk tu, drop off tu, kita punya anggota APM akan membantu untuk lead dia macam express lane yang ada special need ke, special case tu, and dia akan ada bilik kat belakang actually. We have a room direct to them there, so kita akan assist mereka kat sana lah. PPV WTC KL dibuka dari 9 pagi hingga 9 malam setiap hari kecuali cuti umum dan hanya boleh dihadiri setelah mendapat pengesahan janji temu vaksinasi menerusi aplikasi MySejahtera sahaja. Dalam usaha mempercepatkan kadar vaksinasi dos penggalak, pihaknya menyasarkan 9,000 dos dapat diberikan dalam tempoh sehari. Sebelum ini, kerajaan mengumumkan 4 PPV integrasi dengan kapasiti lebih besar akan mula beroperasi di Lembah Kelang bermula 15 Januari bagi meningkatkan kapasiti pemberian vaksinasi dos penggalak. Selain PPV WTC KL, 3 lagi PPV integrasi yang beroperasi mulai Sabtu ialah PPV Aziata Arena Bukit Jalil, PPV Ideal Convention Centre IDCC Shah Alam dan PPV Soka Gakai di Kelang. Sementara itu, penerima vaksin dos ketiga yang ditemui kru Bernama TV turut memuji kecekapan dan kelancaran pengoperasian Peak B di WTC KL. Rata-rata penerima menyifatkan keseluruhan proses adalah mudah, cepat dan lancar selain turut dibantu para sukarelawan yang bertugas. Very fast. I think the whole process for me was 20 minutes. Yeah, I just came in and then they are very efficient lah inside. But I believe if we keep extending it, probably later on it's going to be difficult to get the booster shot. Yeah, so I thought since it is given, so why not just finish it off? Malah nak fikir banyak kan, because of I don't know how, because of virus makin lama makin mutate, and then kita tahu everything because of uncertainty. That's the word. Pemberian booster kali ni saya rasa berjalan lancar sebab urus dia pun ramai. So proses tu lebih teratur lah lebih kurang. Satu atas kesedaran sendiri lah. Lagi satu galakan daripada majikan lah untuk kita ambil booster sebagai pelindung lah. Beralih ke situasi politik di Johor, UMNO Johor menolak spekulasi berhubung pembubaran Dewan Undangan Negeri DUN yang dikatakan berlaku hari ini. Setiausaha Badan Perhubungan UMNO Johor, Datuk Samsul Bari Jamali berkata, UMNO Johor juga tidak membuat sebarang perbincangan mengenai hal itu. Datuk Samsul Bari berkata UMNO Johor kekal berkhidmat untuk rakyat dan kini lebih tertumpu kepada kerja-kerja membendung penularan COVID-19 dan situasi banjir yang teruk melanda negeri itu. Kerajaan Negeri Johor yang kini dipimpin Barisan Nasional mempunyai kelebihan hanya 1 kerusi di DUN susulan Ahli Dewan Undangan Negeri Kawasan Kempas, Datuk Osman Sapian meninggal dunia 21 Disember tahun lepas. BN kini mempunyai 16 kerusi bersatu 11, PAS 1 dengan 28 kerusi, manakala Pakatan Harapan mempunyai 27 kerusi dari keseluruhan 56 kerusi DUN. Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu berpandangan tiada keperluan mengadakan PRN Johor, sebaliknya mendesak semua pihak tanpa mengira latar belakang politik bekerjasama memfokuskan kepentingan rakyat ketika ini. Timbalan Presiden Bersatu, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu berkata, permasalahan rakyat yang masih dibelenggu kesusahan, terutama bencana banjir dan COVID-19 harus diberi keutamaan. Malah pelaksanaan PRN pada waktu ini disifatkan hanya akan mengundang kemarahan rakyat. Satu perkara yang tentunya tidak begitu digemari oleh orang ramai. Namun jika itu berlaku di luar kawalan kami, saya bercakap sebagai Timbalan Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia, di luar kawalan kami, maka kita terpaksa ambil
bersama untuk mengambil bahagian di dalam pilihan raya jika DUN dibubarkan. Namun saya berpandangan pada hari ini mungkin tiada keperluan untuk perkara itu. Datuk Seri Ahmad Faizal berkata demikian ketika ditanya mengenai persediaan bersatu sekiranya berlaku pembubaran DUN Johor dalam masa terdekat. Kerjasama dengan pemimpin dari Barisan Nasional BN ketika ini juga baik serta tidak mempunyai masalah. Di peringkat persekutuan memberi sokongan padu kepada Yang Berhormat Perdana Menteri yang datangnya daripada Barisan Nasional. Saya bekerja di Kementerian Belia dan Sukan, timbalan menteri saya datangnya daripada Barisan Nasional. Tidak ada masalah, kami bekerja dengan begitu baik. Mungkin ada segelintir satu atau dua pemimpin daripada Barisan Nasional yang memikirkan perlu ada perpecahan supaya menguntungkan mereka. Pemimpin perlu kurangkan berpolitik untuk mengelakkan tanggapan negatif rakyat, sebaliknya bekerjasama mencari jalan penyelesaian bersama pada ketika ini. Kabar mengenai pembubaran DUN dan PRN Johor itu bertambah kuat apabila parti politik termasuk Pakatan Harapan PH Johor mengakui ada membincangkan perkara itu dalam mesyuarat mereka baru-baru ini. Rabu lalu, Menteri Besar Johor Datuk Hasni Mohamad dilaporkan sebagai berkata kerajaan Johor masih memantau dan melihat keadaan semasa berhubung keperluan mengadakan PRN. Pengeluaran tambahan KWSP boleh akibatkan ramai penjarum bersara di bawah garis kemiskinan. Laporannya seketika nanti. Jom klik hasil. Wira nak kongsikan hasil kutipan cukai adalah penting untuk pembangunan negara. Hasil kutipan cukai ini merupakan sebahagian daripada bantuan berterusan kerajaan kepada seluruh rakyat Malaysia. Realitinya, semua bantuan kepada rakyat Malaysia dapat diteruskan kerana kita semua bertanggungjawab kepada negara. Jom kita bayar cukai. Jom klik hasil. Malaysia kaya dengan pelbagai hidangan istimewa setiap negeri. Ianya adalah sebahagian keunikan dan identiti negara kita. Makanan menyatukan kita rakyat Malaysia. Jom, cuti-cuti Malaysia. Malaysia mempesona. Cuti-cuti Malaysia. Lebih ramai ahli kumpulan wang simpanan pekerja KWSP perlu bersara di bawah paras pendapatan garis kemiskinan jika kerajaan membenarkan pengeluaran tambahan. Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata ia berikutan kemerosotan berterusan simpanan persaraan ahli KWSP kerana hampir separuh ahli mempunyai simpanan kurang RM10,000 dan daripada jumlah itu 55% adalah Bumiputera. Jadi kalau kita benarkan pengeluaran tambahan ni yang diminta ni oleh konon-kononnya lah ya, oleh kajian ini menyebabkan lebih ramai ahli yang perlu bersara lah di bawah PGK, paras garis kemiskinan, dan juga menyebabkan beban yang besar lah kepada seluruh keluarga Malaysia di masa depan, terutamanya jika kegawatan ekonomi ini berlaku. Tengku Zafrul berkata demikian ketika mengulas mengenai kajian awam oleh Pemuda UMNO, lebih 97% ahli mahu kerajaan meluluskan pengeluaran simpanan KWSP iCitra RM10,000 secara sekali bayar. Setiap keputusan kerajaan perlu mengimbangkan antara kepentingan rakyat untuk jangka pendek dan juga jangka panjang. Beliau turut memberi jaminan kerajaan tetap peka dengan masalah rakyat dan pelbagai pendekatan diusahakan, antaranya menerusi bantuan keluarga Malaysia BKM yang memperuntukkan RM8.2 bilion kepada 9.6 juta penerima.
Kerajaan bersetuju membenarkan pengambilan pekerja warga asing dalam sektor yang dibenarkan. Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan berkata, proses permohonan bagi pengambilan pekerja warga asing akan dibuka secara berperingkat mulai 28 Januari depan. Permohonan bermula 28 Januari ini adalah bagi pengambilan 32,000 pekerja warga asing dalam sektor perladangan secara pengecualian khas. Manakala permohonan pekerja warga asing untuk sektor-sektor lain yang dibenarkan bagi penggajian pekerja asing termasuk sektor perladangan tanpa pengecualian khas akan mula dibuka pada 15 Februari. Permohonan boleh dibuat oleh majikan di laman web www.fwcms.com.my. Semua majikan diingatkan supaya mematuhi SOP kemasukan pekerja warga asing yang ditetapkan kerajaan, merangkumi 4 fasa iaitu pra-pelepasan, semasa ketibaan iaitu tempoh kuarantin dan pasca kuarantin. Semua pekerja warga asing perlu menjalani tempoh kuarantin 7 hari dan ujian saringan COVID-19 2 kali dalam tempoh tersebut yang akan ditanggung majikan. Ketika ini, pusat kuarantin dan hotel bagi tujuan kuarantin berada di Lembah Kelang dengan kapasiti yang boleh ditampung hanya 10,000 orang pada satu-satu masa. Sehubungan itu, Datuk Seri M. Saravanan mengalu-alukan mana-mana pihak yang berminat menawarkan khidmat sebagai pusat kuarantin atau hotel bagi tujuan kuarantin dengan mematuhi syarat serta kriteria ditetapkan Agensi Pengurusan Bencana Negara dan Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri. Pertubuhan bukan kerajaan NGO Persatuan OKU Central menyalurkan bantuan bernilai kira-kira RM200,000 kepada mangsa banjir yang terjejas di seluruh negara bagi meringankan beban mereka. Presiden OKU Central, Datuk Ras Adiba Razzi berkata, bantuan berupa barangan keperluan dan makanan itu adalah sumbangan daripada pelbagai pihak swasta, NGO dan orang perseorangan dengan barangan disalurkan secara berperingkat ke negeri terjejas banjir. OKU Sentral dengan sokongan rakyat Malaysia dan NGO yang lain juga, kami bersama-sama untuk turun ke padang dan memberi bantuan bukan sahaja daripada segi bekalan tetapi juga untuk membantu mengemas. Kami dengan bantuan unit udara bomba dan Polis Diraja Malaysia, kami memantau dari atas supaya kami dapat memberikan pencerahan kawasan-kawasan mana yang boleh kita beri sokongan. Dan ada juga beberapa kawasan yang mereka membuat penyelamatan untuk membantu mereka yang terutama yang di atas bumbung. Datuk Ras Adiba berkata demikian selepas penyerahan bantuan kepada mangsa banjir di Melaka di Seri Bendahara. Bantuan berkenaan diserahkan kepada Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Sulaiman Mat Ali dan majlis turut dihadiri Timbalan Speaker Dewan Undangan Negeri Melaka, Datuk Kaidirah Abu Zahar. Bantuan berbentuk sokongan emosi juga dihulurkan bagi mengurangkan bebanan emosi yang ditanggung mangsa akibat kemusnahan harta benda atau kehilangan orang tersayang. Sementara itu, Datuk Seri Sulaiman bagi pihak Kerajaan Negeri Melaka mengucapkan terima kasih kepada OKU Central dan sumbangan berkenaan akan diagihkan secepat mungkin kepada mangsa terjejas. Jadi sumbangan-sumbangan yang ini nanti dan mangsa-mangsa yang telah dikenal pasti akan diagihkan bersama dan turut membantu mengagihkan sumbangan daripada mereka sendirilah, daripada OKU Central dan juga pihak JMB. Kira-kira 200 sukarelawan Kementerian Belia dan Sukan mengambil bahagian dalam kerja-kerja pembersihan kediaman dan pemberian bantuan kepada 176 keluarga terjejas banjir di Kampung Sungai Berani, Kampung Jawa dan Kampung Lenga di Muar Johor pada Sabtu. Rata-rata penduduk bersyukur dengan bantuan yang disalurkan dan menyifatkan ia sedikit sebanyak mampu mengurangkan bebanan yang ditanggung. Teruklah, tapi nasib ada bantuan daripada NGO kan, KBS, IKBN. Macam elektrik saya pun diorang betulkan semua sebab rumah baru ni elektrik dia plug kat bawah.
bukan ke atas kan, jadi air masuk. Jadi kita nak on pun takut elektrik kan. Saya bagi pihak penduduk kampung ni mengucapkan banyak-banyak terima kasih lah kepada Kementerian Belia dan Sukan dan juga NGO yang lain lah kerana sanggup membantu. Alhamdulillah buat kali ni lah saya rasa banyak sangat yang kami terima. Rasanya cukup bersyukurlah dengan bantuan yang dah diulurkan pada kami. Contohnya ada daripada IKBN yang turun untuk repair bahan elektrik, pendawaian rumah elektrik. Yang sebelum-sebelum ni tak pernah datang lah, tak pernah sampai ke sini lah. Selama umur saya macam ni, saya rasa baru kali ni lah dia orang datang mengulurkan bantuan kan. Cukup bersyukur lah pasal benda tu mendatangkan, memberi kemudahan lah kepada semua penduduk lah, bangsa-bangsa Bajik. Hasrat seorang remaja Nur Shazrina Suryanto yang merupakan pesakit kanser tulang tahap 4 untuk bertemu Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ditunaikan pemimpin itu tanpa dijangkanya sama sekali. Perdana Menteri meluangkan masa hampir 30 minit melawat Nur Shazrina di kediamannya petang tadi. Datuk Seri Ismail Sabri tiba tepat pukul 5 petang di kediaman Nur Shazrina di Pangsapuri Megah Villa Sepang, Selangor. Nur Shazrina berusia 15 tahun yang merupakan pelajar SMK Seri Sepang mula didiagnos menghidapi kanser tulang pada Oktober 2021. Baru-baru ini, beliau menyatakan hasrat untuk bertemu Perdana Menteri kepada Ketua UMNO Sepang, Nur Azli Said, dan ia ditunaikan hari ini tanpa disangkanya. Perasaan tu susahlah nak ucap sebab bersyukur sangat-sangat lah. Tak sangka dapat jumpa kan. So, dirasa macam terima kasih sangat lah dengan Datuk Seri sebab ni sudi melawat saya sekeluarga. Dalam lawatan itu, Perdana Menteri menanyakan perkembangan kesihatan Nur Shazrina dan akan memberi bantuan kelengkapan untuk pelajarannya iaitu komputer riba kepadanya bagi memudahkan pembelajarannya di rumah. Datuk Seri Ismail Sabri turut memberi sumbangan tunai kepadanya demi memudahkan keluarganya. Difahamkan segala kos rawatan penyakit Nur Shazrina ditanggung oleh Lembaga Zakat Selangor. Sejurus selepas lawatan itu, Perdana Menteri meluangkan masa melawat pasar malam berhadapan pangsapuri berkenaan. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN-HEP menerima 8,555 aduan berhubung harga barang mahal dari Mac 2020 hingga Jumaat. Menterinya Dato' Alexander Natalinggi bagaimanapun berkata apabila aduan itu disiasat, pihaknya mendapati kebanyakan kes berkenaan hanya berlaku di sesetengah tempat atau dikategorikan sebagai kes terpencil. Dikatakan ada kenaikan harga. Apabila kita cuba kesan, dia berlaku di sesetengah tempat saja, isolated cases, ya. Jadi bila penguatkuasaan kita pergi ke sana, kita kesan dan kita ambil langkah-langkah yang sewajarnya kita buat. Jadi kami senantiasa ada dengan penguatkuasaan kita yang sedia ada, kita dapat menguruskan ini. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan pelancaran program jualan keluarga Malaysia. Orang ramai wajar menggunakan peranan hak pengguna untuk memilih barang dan mengadu kepada pihak berkuasa jika berlaku penipuan jualan.
Tidak dinafikan terdapat kenaikan harga pada barangan tertentu dan pihak KPD-NHEP segera ambil maklum semua fakta yang mendorong kepada kenaikan tersebut. Kerajaan menerusi KPD-NHEP sedang melihat kepada strategi untuk membantu mengurangkan beban pengguna dalam perbelanjaan barangan asas. Semua kita bekerjasama, bukan sekadar kami di kementerian ataupun penguatkuasaan yang menyelia ataupun agensi-agensi kerajaan yang lain. Kita berharap ada kerjasama juga dan kita mengharap akan pengetahuan di pihak pengguna sebagai pengguna tahu hak-hak mereka. Sekian Buletin Bernama waktu ini. Lindung diri, lindung semua. Dengan itu, salam hormat. Ramalan cuaca ini dibawakan oleh Radiance Asset Berhad. satu jenama isi rumah yang tidak asing lagi. Bermula dengan perniagaan runcit kepada pengeluaran beras, trendsetter kepada kategori beras herba, sehinggalah pelbagai jenis rempah masakan. Faiza mencipta legasinya tersendiri dan mencipta pelbagai kejayaan dan mendapat pelbagai pengiktirafan yang cukup membanggakan. Dalam wawasan perniagaannya, syarikat Faiza Senyap Berhad
sinonim dengan satu lagi sisi, iaitu aspirasinya untuk memberi semula kepada masyarakat. Ini dapat dilihat menerusi program realiti yang khusus untuk bantu golongan-golongan yang kurang bernasib baik, dan Faiza juga berkesempatan menghulurkan sumbangan kepada petugas-petugas Barisan Harapan COVID-19 dan baru-baru ini kepada mangsa-mangsa banjir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya bersama dengan Puan Jadwa Abu Bakar, pengurus cawangan tengah syarikat Faiza Sdn Bhd. Jadi Puan, kita tahu tahun 2022 syarikat Faiza sudah berusia 42 tahun dan tanpa mengira perniagaan keluarga yang telah bermula sejak 1968. Jadi apakah falsafah perniagaan Faiza hingga kekal ke tahap ini? Alhamdulillah, syarikat Faiza sentiasa menekankan untuk jujur dalam perniagaan. Kita juga sentiasa memastikan produk yang baik dan berkualiti serta manfaat kepada orang ramai, dan juga salah satu falsafah yang kita pegang daripada dulu adalah untuk berkongsi keuntungan dengan masyarakat. Okey, kita memang ada banyak program CSR yang kita buat. Yang pertama sekali, kita ingin jenama Faiza ni dipercayai dan lekat di hati masyarakat. Sebab itulah kita menaja beberapa program realiti yang berbentuk kemasyarakatan seperti program Bersamamu, program Jejak Habit You, yang mana kita menggalakkan orang ramai untuk turut menyumbang kepada masyarakat, dan setiap pembelian orang ramai atas produk kami juga sebenarnya turut membantu untuk menyumbang kepada orang ramai. Dan salah satu lagi projek CSR kami adalah kami menghasilkan produk yang baik untuk kesihatan, yang mana antara beras yang kami hasilkan adalah beras yang rendah GI, kurang kanji dan kesan tinggi, dan kami bekerjasama dengan Institut Diabetes Kebangsaan lebih 10 tahun kerana kita nak membuatkan masyarakat lebih aware tentang kesedaran tentang kesihatan. Ada orang yang cuba sabotaj, bekas pekerja yang meniru produk kami dan menggunakan nama kita tanpa kebenaran, dan juga yang kira yang semasa ni baru-baru ni, of course lah, dalam keadaan kita yang senang dengan media sosial sebagainya ni kan, ada juga kadang-kadang ada siapa-siapa yang kurang berpuas hati tu cuba untuk memburukkan nama kita. Jadi kita akan sentiasa peka lah benda-benda itu, tapi kalau yang kita tak dapat nak atas itu, kita anggap itu adalah sebagai cabaran lah, ujian Allah nak bagi kan. Semua orang suka kan dengan kita. Dan selain daripada itu, untuk kami juga ada memberi sumbangan secara direct kepada mana-mana individu yang memerlukan. Seperti kita ada buat projek-projek masyarakat membantu gelandangan. Kita juga ada memberi bantuan kepada persatuan anak-anak yatim, ibu tunggal, masjid, surau, dan juga persatuan NGO yang datang ataupun menulis surat kepada kami memohon bantuan. Okey, baik Puan. Faiza ini merupakan syarikat keluarga. Jadi apa sebenarnya visi masa hadapan supaya jenama Faiza ini terus kukuh dalam warisannya? Okey, visi kami adalah untuk sentiasa memperbaharui cara berniaga mengikut kehendak pasaran dan semasa, dan juga kami sentiasa menjaga kualiti produk dan servis kepada pelanggan kerana itu amat penting ya. Dan kami juga sentiasa memastikan produktiviti serta kebajikan staf kami terjaga. Dan berdasarkan bukti kejayaan syarikat Faiza yang di mana ia diasaskan dari kecil, di apa nasihat Puan kepada usahawan muda terutamanya yang baru memula perniagaan untuk mereka kekal bertahan lama dalam perniagaan? Okey, sebenarnya saya sendiri tak layak untuk bagi nasihat ni, tapi oleh kerana Puan Faiza sendiri sentiasa memberi nasihat kepada kami semua staf-stafnya, iaitu untuk tidak pernah berputus asa dan sentiasa tawakal pada Allah dan percaya dengan pertolongannya. InsyaAllah apa juga yang kita hasilkan, jika niat kita baik, Allah akan tolong. Dan akhir sekali, jangan lupa untuk sentiasa bersedekah dan berzakat kerana itu adalah hak orang lain. Ya, yang penting tadi tidak berputus asa, jaga niat dan juga sentiasa bersedekah. Baik, terima kasih kepada Puan Jadwa Abu Bakar.
Minggu kedua tahun 2022, pelbagai insiden, tragedi, berita-berita gembira yang dapat kita raikan sepanjang 2 minggu ini. Persoalannya, bagaimana pula kita mencongak untuk 2022 yang seterusnya? Dalam masa yang berbaki ini, adakah kita berserah semata-mata seperti mana kata pepatah, untung batu tenggelam, untung sabut timbul. Dan selain daripada itu, pastinya tumpuan kepada pembangunan masyarakat orang asli yang pada tahun lalu apabila rancangan Malaysia ke-12 diperkenalkan, peruntukan yang diberikan kepada masyarakat orang asli itu luar biasa jumlahnya. Tinggal lagi pasti persoalan tentang bagaimanakah ia akan dilaksanakan. Dan seperti mana juga yang dikongsikan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Mustafa Muhammad pada Julai tahun ini yang menyatakan bahawa dasar dan lebih khusus untuk tujuan pembangunan orang asli akan diperhalusi dan akan diperkenalkan. Dan sehingga kini kerajaan telah mengubal dasar-dasar dan program-program lain untuk tujuan tersebut. Dan untuk rekod pada tahun 2019, insiden kemiskinan dalam kalangan masyarakat orang asli dianggarkan kira-kira 33.6%. Dan antara isu yang dibangkitkan adalah soal mobility, soal electricity, soal bekalan air, soalan amenity, infrastruktur dan sebagainya. Persoalannya kini, bagaimanakah belia dalam konteks pembangunan negara, khususnya bagi masyarakat orang asli ini, wajar diketengahkan dan seharusnya dikupas. Bersama kita ketika ini di Studio Darah Muda adalah Presiden Majlis Belia Orang Asli Malaysia, Cliff. Wah, kena sebut betul-betul ni. Cliff Allen William Hunt, berkenaan dengan apakah nasib belia orang asli. Dan untuk rekod, ini bukannya anak kepada Ethan Hunt, Mission Impossible. Bukan. Bukan. Dan sebelum kita meneruskan perbincangan kita, untuk makluman para penonton ketika ini, set yang diberikan, yang dipaparkan kepada anda merupakan tajaan daripada Majlis Reka Bentuk Malaysia yang merupakan sebahagian daripada agensi di bawah Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, dan set ini merupakan sebahagian daripada koleksi Arte Como yang mendapat penganugerahan Malaysian Good Award oleh MRM dan mereka oleh pereka muda Muhammad Sujat Asbullah 33 tahun dan dikeluarkan oleh syarikat tempatan Oasis Furniture Industries Sdn Bhd. Nah, pastinya untuk kali ini, Darah Muda dibawakan dengan kerjasama rakan strategik Yayasan Peneraju Pendidikan Bumi Putera. Dan Alan, langsung kepada persoalan kita. Tapi saya nak mula dulu dengan soalan ini. Ya ataupun tidak, ringkas. A very simple and direct answer kita perlukan. Okey. Adakah Majlis Belia Malaysia memberikan tumpuan yang sewajarnya kepada agenda orang asli berbanding dengan agenda belia nasional? Berbanding? Ya. Tumpuan oleh MBM itu adakah diberikan sewajarnya kepada orang asli juga berbanding dengan hanya tumpu pada isu-isu agenda nasional semata-mata? Adakah orang asli rasa terketinggalan dalam agenda MBM? Oh, tidak. Memang Presiden kita, Fitri Johar, memberi perhatian sama rata kepada setiap kaum masyarakat di Malaysia. Dan bagaimana pula dengan dasar kerajaan berkenaan orang asli? Adakah cukup, memadai ataupun perlu ditambah untuk 2022 ini? Oh, perlu ditambah. Itu wajib. Sebab kita tahu pembangunan itu constantly changing, dia sentiasa berubah. Baik. Jadi perlu penambahbaikan, perlu lebih banyak penglibatan daripada agensi kerajaan yang lain dan juga pihak NGO. Kena masukkan juga pihak NGO ni. Baik, MBM sudah memberikan tumpuan yang sewajarnya. Dasar kerajaan perlu ditambah baik untuk 2022, tetapi kalau betul mahukan tindakan yang agresif di pihak kerajaan, persoalan yang perlu harus dijawab juga, bagaimana pula kadar penglibatan belia orang asli dalam agenda-agenda yang diketengahkan oleh kerajaan? Adakah semuanya aktif, sebahagian besarnya aktif, atau sebahagian kecil sahaja belia orang asli yang aktif? Bagi saya dalam 40%, tapi 40% tu pun berada di umur penghujung belia. Maksudnya kalau kita ambil tarifan umur belia yang baru 15 hingga 30, around 26 ke 30, ataupun dalam situasi di mana mereka dah berkeluarga. Bila mereka dah berkeluarga, mereka lihat benda ini perlu diatasi ataupun benda ini perlu dilakukan untuk penambahbaikan masyarakat dan sebagainya, dari situ kita nampak penglibatan mereka. Yang tu lebih banyak berbanding yang awal-awal ni kan. Boleh jelaskan? Kerana ketika ini kalau kita tengok trend di media sosial, kadang-kadang yang paling kuat bersuara ni lah belia awal itu, yang usia 15 hingga 21, mereka lah bercerita tentang hak asasi manusia, soal kesihatan mental, isu-isu yang kompleks. Betul. Mengapa belia di peringkat orang asli tidak boleh bersuara sedemikian? Apakah cabaran-cabaran yang menyebabkan suara mereka tidak selantang itu?
Bagi saya mereka lebih ke arah kurang keyakinan diri. Dia ada internal mereka panggil inferior complex. Mereka ada masalah tersebut di mana kadang-kadang sifat malu itu terlampau tebal. Dia takut dipandang remeh atau pandang rendah oleh masyarakat lain. Sedangkan kita tahu sekiranya diberi peluang untuk bersuara, masyarakat lain pun akan dengar. Tapi itulah benda itu yang kita perlu ubah di mindset mereka, di pemikiran mereka, dan itu yang kita sedang lakukan. Baik MBOA dan juga MBM, kita bersama-sama duduk dan rancang apa sahaja projek dan juga program yang perlu dilakukan seperti mana yang kita dah buat sebelum ni bersama MBM dan juga bersama Pusat Belia Antarabangsa IYC. Itu kita dah buat melalui projek SDG. Yang tu ada penambahan projek di mana belia-belia mula tertarik dengan projek tersebut, namun begitu disebabkan pandemik COVID kan, so dia terputus di situ. Dan kita akan berhadapan dengan pilihan raya. Dan bahkan sebelum ini pun ada siri-siri pilihan raya negeri, dan kehadapan kita tak tahu situasi politik itu, jadi kesiapsiagaan belia itu penting. Betul. Untuk belia orang asli berhadapan dengan situasi undi 18 juga. Apakah kebimbangan Alan berkenaan dengan generasi ini dalam melaksanakan tanggungjawab demokrasi mereka, ataupun Alan dah yakin mereka ni kalau minta mengundi mereka boleh buat keputusan yang bijak? Secara jujurnya mereka boleh mengundi. Saya yakin mereka akan melalui satu proses di mana di dalam suasana yang hangat kan, pilihan raya dan sebagainya, mereka pun teruja nak mengundi. Cuma kita perlu mempersiapkan kematangan mereka dalam memilih calon-calon yang akan menghala pembangunan negara kan. Itu yang menjadi kebimbangan saya lah. Bukan kita tak boleh mempersiapkan mereka untuk memilih calon-calon yang popular. Tidak, dia sepatutnya memilih calon-calon yang kita nampak boleh membawa isu-isu pembangunan dari peringkat akar umbi. Kita tak boleh sahaja macam secara meluas kan, kalau dalam bahasa Inggerisnya in general. Dia mesti pada peringkat grassroots itu sendiri memahami dan menjadi orang tengah. Orang tengah membawa isu pembangunan itu dengan agenda pembangunan negara. Dia mesti menjadi orang tengah. Jadi mereka ni perlu memilih orang tengah yang sesuai. Sebab sekarang ni pun kita boleh lihat kan calon tu calon sesuai lah, tapi itu sana sini. Mungkin itu soal lain, perlu kupas lebih dalam. Tapi betul. Jelas jawapannya itu maknanya belia harus diberikan penekanan dan juga ruang untuk bersuara. Dan beralih kepada persoalan seterusnya, selain pada soal belia itu sendiri, bila sebut tentang masyarakat orang asli dan concern belia orang asli terhadap nasib orang asli di Malaysia ini, soal COVID-19, soal bencana banjir baru-baru ini. Daripada pemerhatian Alan sendiri, sejauh manakah keberkesanan tindakan untuk membantu kebajikan-kebajikan orang asli apabila berhadapan dengan situasi getir ini? Dah cukup baik, dan apakah ruang penambahbaikan kalau boleh cadangkan? Bagi saya lebih suka ada ruang penambahbaikan diberikan kepada belia orang asli. Maksudnya melibatkan belia orang asli itu. Seperti mana yang dulu JAKUA sebenarnya pernah buat satu program sukarelawan belia orang asli. Kalau tak silap saya di Negeri Pahang. Tapi bila berlakunya bencana banjir di Negeri Pahang tu, saya pun tertanya di manakah sukarelawan ini kan? Adakah tidak dikerahkan untuk membantu, ataupun ada cuma saya dia tak perasan. Cuma di negeri-negeri lain as well. Itu yang kita nak. Maksudnya benda ini pernah disuarakan. Saya pernah suarakan di convention orang asli 2019 ke 2018, di mana penglibatan belia itu bukan berada di sudut kepimpinan sahaja. Dia perlu lebih meluas. Saya pernah suarakan, tapi dalam resolusi yang dikeluarkan, kalau tak silap saya ada 2-3 baris dia untuk belia orang asli kan. Jadi di situ saya masih lagi memperjuangkan hak-hak belia orang asli. Kalau begitu, ada tak lagi isu-isu penting berkaitan orang asli yang mesti diketahui umum? Ini ruang terbuka. Silakan. Saya lebih suka sekiranya pertama penglibatan belia orang asli
diperluaskan, maksudnya dari sudut projek, dari sudut program, itu satu. Maksudnya masyarakat luar memberi lebih banyak ruang, dan juga satu penerimaan beliau orang asli itu sendiri. Kita tak boleh minta satu hala, hubungan satu hala. Dia mesti hubungan dua hala. Dan beliau orang asli itu sendiri mesti bersedia untuk menerima satu perubahan dalam konteks pembangunan itu yang seimbang. Maksudnya tradisional dan juga moden seimbang. Seperti mana yang kita tahu kadang-kadang sesetengah mereka, saya tak cakap semua, sesetengah mereka masih ada kebimbangan pembangunan itu lebih ke arah moden sehingga tradisional dilupakan. Bagi saya, benda itu boleh dilakukan, tapi kita kena ada satu tim, satu kumpulan yang macam saya cakap tadi, orang tengah yang menjadi think tank, yang menjadi orang yang menggerakkan program dan juga agenda itu. Mesti ada. Yang tu mesti dia tak boleh berfikir dari sudut satu suku kaum sahaja, dia tak boleh berfikir dari sudut dia sahaja, dia mesti fikir dari sudut menyeluruh. Menyeluruh tu maksudnya suku kaum ni adalah kebudayaan dia, ada adat resam dia. Dia mesti fikir yang tu. Jadi dia mesti selaraskan supaya, sebagai contoh saya bagi suku kaum Temia, kita ada di Kuala Kangsar dan juga di saya lupa dah, ada peserta kita seorang, Nelson dari Kelantan kalau tak silap saya, Gua Musang Kelantan. Mereka mahir membuat kraft tangan. Jadi kita ketengahkan, kita secara tak langsung kita mempromosi bahawa Temia dia mahir dari sudut kraft tangan. Jadi kita ubah sikit, tak semestinya Temia, kita ubah macam ni. Maksudnya ada dia punya langkah-langkah, dan kumpulan ini mesti terbahagi daripada wakil-wakil setiap suku kaum itu. Kita tak boleh majoriti daripada suku kaum ni, majoriti daripada suku kaum ni, tak boleh. Dia mesti ada wakil, dan wakil itu mesti membawa suara pada peringkat akar umbi. Itu yang penting. Saya nak yang tengah ni. Sebab yang permasalahan bawah ni mesti banyak. Dia pelbagai lah dalam spektrum tu, hujung ni macam-macam kan. Jadi yang tengah ni dia mesti fikir secara terperinci, long term, medium, short term. Lepas tu dia mesti fikir terperinci, dia mesti fikir dari sudut benda tu dynamic. Dia tak boleh macam rigid sangat kan, dia mesti dynamic. Macam mana yang pernah kita buat dalam MBOA itu sendiri, pembangunan kita ada berteraskan 6, pendidikan, ekonomi, kebudayaan dan kesenian, sukan, pembangunan insaniah dan juga kesihatan. Dan salah satu projek yang dah berjaya yang saya cakap tadi, pembangunan ekonomi usahawan, di mana kita ada peserta yang bagi saya menyerlah, iaitu daripada Negeri Sembilan. Saya panggil dia Yana dengan NASA. Yang tu saya bersama Puan Bibi Zaliha dari MBM, kita sentiasa turun dan bantu mereka ni sehingga boleh memasarkan produk mereka ke peringkat antarabangsa, Strobuluh. Yang tu mereka dah berjaya lah. Itu program tu di bawah Tune Protect dan Puan Nina Othman, Grow the Goose. Mereka yang melatih peserta-peserta ni. Jadi bagi saya itu adalah satu kejayaan di mana sehingga mereka boleh berjaya tahap tu dengan didikan yang betul. Mereka membantu balik masyarakat melalui penjagaan mereka. Itu yang kita nak. Satu penjagaan yang boleh membantu balik komuniti. Itu yang projek yang kita buat, projek SDG. Kita buat satu projek diuruskan oleh belia, membantu balik komuniti. Yang tu kita tengah buat yang tu. Jadi bagi saya, bila nak cerita tentang pembangunan itu mesti datang daripada belia, orang asli itu sendiri, dan juga bantuan daripada agensi kerajaan. Dan yang MBOA ni dia menjadi kumpulan yang tengah ni tadi. Tak kisahlah MBOA ke, kita ada persatuan-persatuan lain ke. Janji yang ni dia membantu dan menyelaraskan, dan dia macam memperhalusi benda tu supaya dia sesuai. Tak nak dia sekadar macam kita kena buat benda ni tapi macam tak apa-apa kan. Macam itulah. Untuk konteks kepada para penonton, mengapa isu yang dibangkitkan oleh Alan seperti tadi agak kompleks? Kerana di Malaysia kita ada 3 suku besar kaum orang asli, Negrito, Senoi dan Melayu Proto, dan di bawahnya ada lagi 18. Dia
dia ada 3 subgroup. Okey. Dia ada 3 subgroup dan setiap subgroup tu dia ada 6. 6. So Betul. keseluruhannya ada 18 suku suku kaum yang mempunyai bahasa yang tersendiri, budaya tersendiri dengan cara hidup yang tersendiri. So bila Alan sebut tentang nak pastikan bahawa mereka tidak memberikan tumpuan kepada suku kaum tertentu sahaja, itu penting kerana bukan semua suku ini jumlahnya sama. Betul. Ada yang kecil 17 keluarga sahaja dalam sukunya, tapi masih lagi mengamalkan budaya suku mereka. Betul. Dan ada yang dah besar yang sampai masuk dalam 3 kategori, dan suku orang asli di bandar, di luar bandar juga yang di pinggiran. yang demografik tadi ya, tu. demografik itu. Dan saya kira kita perlu sentuh sedikit berkenaan itu untuk memberikan kefahaman kepada penonton kita tentang mengapa isu orang asing kompleks, kerana ada pembahagian tersebut. Ya, sebab bagi saya kebudayaan itu, cara hidup dan juga bahasa memainkan peranan yang penting. Ditambah pula dengan lokasi demografik mereka. Macam di kerajaan mereka akan klasifikasikan bandar, pinggir bandar dan juga luar bandar. Macam saya di MBOA kami klasifikasikan bandar, pinggir bandar, luar bandar dan juga pendalaman. Kenapa kena ada pendalaman? Sebab yang ni jauh. Maksudnya kita kadang-kadang perlu jalan kaki dan sebagainya, ini jauh. Jadi cabaran-cabaran ini adalah di mana kita kena memperjelaskan kepentingan pembangunan itu. Ya, mereka masih lagi hidup dengan cara mereka. Namun begitu, pembangunan yang dibawa itu adalah untuk menambah baik kehidupan yang sedia ada. Bukan mengubah, tapi menambah baik. Itu kita kena betul-betul bagi mereka faham. Sebab selalunya bila kita menceritakan pembangunan, kita mengubah cara hidup 100%. Kita tak pernah cerita yang menambah baik itu tadi. Macam saya buat di kampung saya, kita ada belia orang asli. Lah nama betul lah, lupa saya. Saya panggil nama kampung lah. Dua orang belia, iaitu Bakar dengan juga Bah. Bah tu maksudnya lelaki, Bah merujuk kepada lelaki. Mereka membuat projek ekoturism. Ini bawah MBOA dan juga bawah MBM. Buat projek ekoturism di mana mereka ini menguruskan untuk kepentingan komuniti. Tapi kita tak kacau cara hidup mereka, kita tak kacau adat rasam di situ, malah kita sesuaikan dengan keadaan di situ. Itu yang kita nak. Baik Alan, yang terakhir sekali, dalam masa yang sangat singkat. Bagaimanakah kaum keluarga Malaysia ini juga boleh membantu bersama-sama dengan masyarakat orang asli untuk masa depan 2022 yang lebih cerah? Ringkas, silakan. Bagi saya rasa keluarga Malaysia ini dia mengutamakan dari sudut perpaduan, unity kan, perpaduan. Jadi macam saya cakap tadi, belia orang asli harus diberi lebih banyak peluang dan juga mereka juga harus bersedia untuk menerima perubahan. Diberi lebih banyak peluang tu maksudnya mereka harus merasai setiap arus pembangunan yang ada sekarang. Tak bolehlah di bandar ni 5G tapi di kampung 3G pun tak ada, elektrik pun tak ada. Tak bolehlah benda-benda macam tu kan. Jadi benda ini harus dilihat semula dan saya berharap pihak kementerian dan juga pihak khususnya pihak Jakwa lah, lebih banyak kita boleh bekerjasama kerana saya faham mereka ada juga kawasan-kawasan yang mereka tak dapat nak grab kan. Jadi kita akan bantu dari bahagian-bahagian itulah khususnya untuk belia. Terima kasih kepada Clive Alan William Han, Presiden Majlis Belia Orang Asli Malaysia MBOA bersama dengan kita Darah Muda. Dan sebelum kita berakhir, kami nak paparkan kepada anda mereka yang bertuah memenangi kuis yang kami tawarkan kepada anda sepanjang 2 minggu lalu. Dan ini nama-namanya untuk kita paparkan kepada anda, mereka yang memenangi kuis tersebut yang akan berpeluang untuk menikmati percutian staycation di Sunway Lagoon. Dan nama-nama seperti mana kita paparkan lah Ahmad Buhari, Nur Afida, Nur Azian, Muhammad Faiz dan Mas Suryani.
dan tahniah kita ucapkan kepada anda. Wah, usianya bukan semua muda, ada juga yang dah berusia. Tapi apa pun, tahniah kepada anda dan selamat bercuti, selamat menghabiskan masa untuk tujuan beristirahat. Dan sekian daripada kami di Darah Muda, supaya ada manfaat kepada anda untuk memahami lebih mendalam tentang isu orang asli. Sekian daripada saya, Ivan Faruqi untuk Darah Muda. Assalamualaikum. Ramalan cuaca ini dibawakan oleh Radiance Aset Berhad. Ekosistem marin termasuk terumbu karang, rumput laut dan hutan bakau adalah amat penting dan memberi sumbangan dalam kemakmuran ekonomi, sosial dan alam sekitar. Nilai ekonomi yang boleh dijana daripada pemeliharaan ekosistem marin di taman laut adalah 8.7 bilion ringgit Malaysia setahun. Bersama-sama kita lindungi dan memulihkan kelestariannya. Jadilah pengunjung kawasan taman laut yang bertanggungjawab dengan mematuhi peraturan yang ditetapkan. Sertai aktiviti sukarelawan dan menyokong usaha pemeliharaan ekosistem marin. Kurangkan penggunaan plastik sekali guna. Peka dan menghargai kepentingan hidupan laut dan ekosistemnya. Amalkan penggunaan teknologi hijau. Lupuskan peralatan rumah dan bahan berbahaya dengan kaedah yang betul. Gunakan baju organik dan mesra alam serta tingkatkan pengetahuan mengenai ekosistem marin. Anda mengalami kesulitan mendapatkan maklumat mengenai perkhidmatan awam? MyGCC sedia membantu. MyGCC merupakan gerbang komunikasi bersepadu untuk menyalurkan perkhidmatan kerajaan menggunakan satu nombor perhubungan tunggal iaitu 03 8000 8000. Komunikasi antara rakyat dengan kerajaan boleh dilakukan melalui pelbagai saluran komunikasi iaitu telefon, SMS, email, media sosial dan chatbot CT@MyGCC. Komunikasi dengan setiap kementerian dan agensi persekutuan boleh dibuat melalui MyGCC. MyGCC membolehkan rakyat membuat pertanyaan, cadangan atau aduan 24 jam, 7 hari seminggu dan 365 hari setahun. MyGCC memudahkan cara komunikasi antara rakyat dengan kerajaan melalui penyaluran maklumat yang sahih, pantas dan terkini. MyGCC, satu nombor perhubungan untuk semua.
Salam bahagia. Kita bersama lagi dalam ruang bicara yang dibawakan kepada anda tentunya di BERNAMA TV, dan kita memilih satu lagi topik yang saya kira cukup penting sebenarnya untuk kita sembang-sembang bersama dengan seorang tetamu yang cukup istimewa yang sudah pun berada di studio ruang bicara ini bersama dengan saya. Baiklah, topik yang kita pilih hari ini ialah tabung simpanan persaraan bagi Bumiputera. Adakah mencukupi? Ini satu persoalan yang menarik sebenarnya, dan kalau kita menilai semula tentang kedudukan terkini, sudah pun ada sebenarnya desakan supaya penyimpan di KWSP dibenarkan untuk mengeluarkan 10,000 secara sepenuhnya, kerana alasan yang digunakan ialah disebabkan oleh kedudukan negara ketika ini, terutamanya musibah yang menimpa negara disebabkan oleh pandemik COVID-19 dan juga disebabkan oleh apa yang kita sebut sebagai bencana banjir yang melanda negara baru-baru ini. Tetapi mungkin pelbagai pandangan dan juga pendapat sebenarnya dilontarkan, ada yang pro dan kontra, ada yang setuju dan ada juga yang tidak setuju. Tapi inilah yang kita ingin dapatkan pandangan sebenarnya daripada tetamu kita yang berbahagia, Encik Nick Nazri Nick Abdul Rahman, yang merupakan pengarah penyelidikan analitik dan teknologi maklumat Unit Peneraju Agenda Bumiputera ataupun Teraju. Jadi Nick, apa khabar? Alhamdulillah, baik. Sihat, ya? Alhamdulillah. Ini satu topik yang cukup panas sekarang ini sebenarnya ni ya. Pelbagai pihak sebenarnya menumpukan perhatian terhadap isu KWSP ini. Tetapi mungkin juga buat permulaan ini Encik Nick boleh berkongsi lah berkaitan dengan tinjauan profil ahli KWSP, terutamanya di kalangan Bumiputera sendiri ni. Di mana golongan ini berada sebenarnya? Boleh. Terima kasih Cik Syakawi. Sebelum menjawab soalan tersebut, saya rungkaikan sedikit sejarah berkenaan dengan kajian yang kita lakukan ni lah. Bila tahun lepas pada 24 September 2021, pihak Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP ada keluarkan laporan bahawa 46% ahli KWSP berumur di bawah 55 tahun mempunyai simpanan kurang daripada RM50,000. Daripada RM10,000. Okay. Ya, so maksudnya kebanyakannya adalah ada lebih kurang dalam RM10,000 saja simpanan. So di situ tergeraknya hati pihak kami untuk mendalami input dan data-data dan dapatan-dapatan berkenaan dengan isu yang tertera tersebut. So bila kita tengok dari segi tinjauan profil ahli KWSP, inginkan saya rungkaikan sedikit sebelum itu juga berkenaan dengan perbandingan penduduk tua dan penduduk yang bekerja di Malaysia. So penduduk tua adalah definisi dia adalah penduduk yang berumur 65 tahun dan ke atas. Di mana dikatakan di setengah pihak mengatakan bahawa akan berlaku kekurangan dari segi produktiviti untuk bekerja. That's why they call penduduk tua. Dan bila kita lihat data yang kita ada daripada Jabatan Perangkaan Nasional DOSM, pada tahun 2000 sebanyak 3.9% penduduk di Malaysia adalah penduduk tua, which is umur lebih daripada 65 tahun. Tapi angka tersebut telah meningkat agak banyak selepas 20 tahun, iaitu pada 2020 meningkat kepada 7.04% pada penduduk adalah penduduk tua. So di situ banyak faktor-faktor yang kita boleh rumuskan bahawa mungkin ada peningkatan dari segi teknologi kesihatan, mungkin ada dari segi kesihatan dari kelangsungan hidup, peningkatan hayat dan sebagainya. Alhamdulillah, semua terbagus. Tapi bila kita lihat juga dari segi data perubahan peratusan bagi penduduk bekerja yang berumur antara 15 hingga 64 tahun, peratusan tu pada tahun 2000 adalah sebanyak 2.8%, tapi menurun kepada 0.12% pada tahun 2020. So that is that gap. Ada yang makin berumur, tapi ada juga peratusan yang berkurang. Dan lagi satu important komponen yang kita perlu lihat adalah simpanan kasar. So bila kita lihat simpanan kasar negara pada tahun 1996 berdasarkan data daripada Bank Dunia, sebanyak 37% daripada simpanan kasar berbanding dengan KDNK negara. So 37%, which is okay. Tapi buat masa ni dia telah merudum kepada 24% pada tahun 2018. Tapi bila kita banding dengan negara jiran kita, negara-negara ASEAN yang terpilih, kita dapat lihat bahawa negara seperti Filipina adalah sebanyak 32%, Thailand dan Indonesia sebanyak 31% masing-masing. Ini mungkin juga disebabkan oleh
peningkatan perbelanjaan untuk kelangsungan hidup ya. Tapi mungkin peningkatan tersebut tidak sejajar dengan peningkatan pendapatan rakyat Malaysia kita lah. Alright. So di situ kita dapat lihat itu komponen-komponen yang utama, dua komponen utama. Untuk kita lihat sedikit berkenaan profil ahli aktif KWSP ya. Kita tengok daripada aspek Bumiputera dulu. So dalam kaum Bumiputera terdapat 4 main komponen, iaitu Bumiputera Melayu, Bumiputera Sabah, Bumiputera Sarawak dan juga orang asal atau pribumi. Secara keseluruhannya kita puratanya dalam 85% adalah kumpulan kaum Bumiputera Melayu daripada kaum Bumiputera Melayu. Lagi 7% adalah kaum Bumiputera Sabah dan lagi 8% adalah kaum Bumiputera Sarawak dan diikuti dengan pribumi hanya lebih kurang 0.5%. Tapi bila kita tengok daripada kumpulan-kumpulan umur yang terbesar adalah kumpulan umur 25 hingga 29 tahun. These are the biggest contributor ataupun ahli aktif di dalam KWSP bawah Bumiputera. So bila kita tengok daripada jumlah simpanan mereka yang terbesar dari segi kumpulan umur adalah umur 45 hingga 49 tahun. Iaitu sebanyak 55 bilion ringgit merupakan jumlah simpanan KWSP Bumiputera. Tetapi kita dapat lihat ada penurunan pada tahun-tahun selepasnya because syarat-syarat pengeluaran daripada KWSP sendiri ya. Di mana pada umur 50 tahun anda dibenarkan, pecarum dibenarkan untuk mengeluarkan sebahagian daripada simpanan dan pada umur 55 dan umur 60 tahun boleh bawa keluar sepenuhnya. So of course naturally akan ada pengurangannya. Dan bila kita lihat jumlah simpanan mereka di negeri-negeri ya, di negeri tadi kita tengok daripada kaum Bumiputera jumlah ahli, jumlah simpanan, ni jumlah simpanan di negeri. Tidak lain tidak bukan negeri Selangor mencatatkan jumlah simpanan KWSP tertinggi sebanyak 83 bilion, diikuti oleh Johor dan Kuala Lumpur sebanyak 24 bilion dan juga 23 bilion masing-masing. Okey, itu adalah perbandingan di kalangan kaum Bumiputera sendiri. How about kita compare dengan etnik yang lain ya? Contohnya kaum Cina dan kaum India. Dari segi jumlah ahli di semua kumpulan umur 20 hingga 24 ke, 25 hingga 29 ke dan sebagainya, jumlah ahli Bumiputera yang terbanyak. Ya, it goes without saying, jumlah Bumiputera yang terbanyak. Tetapi daripada jumlah simpanan dari segi RM value dia, jumlah simpanan KWSP antara Bumiputera China dan India, Bumiputera sedikit banyak daripada tahun 20 hinggalah ke umur 39 tahun. Dia melebihi kaum-kaum lain. Tetapi daripada tahun 40 tahun hingga ke 64 tahun, kaum etnik lain, contohnya kaum Cina lah, telah melepasi simpanan KWSP compare dengan kaum Bumiputera. Salah satu rumusan yang kita boleh dapat bangunkan di sini adalah berdasarkan pendapatan sendiri ya. Pendapatan boleh guna antara Bumiputera China dan India. That's the reason maybe why pengurangan dari segi simpanan. Di mana kita lihat di bawah data daripada pihak Department Statistik pada tahun 2019 mengatakan bahawa pendapatan boleh guna penengah bagi Bumiputera adalah kurang. Bumiputera hanya RM4,721 berbanding dengan kaum Cina iaitu RM6,394 dan kaum India RM5,107. Bagi pendapatan boleh guna purata pula, the average pun still we are lower, hanya RM6,127 berbanding dengan kaum Cina RM8,371 dan RM6,907 bagi kaum India. And then di situ adalah sedikit sebanyak berkenaan dengan profil-profil yang kita dapat lihat, dan tak termasuk juga dengan salah satu sebab mungkin disebabkan oleh peratusan pekerja di sektor perkhidmatan awam dan juga sektor pertahanan. Majoriti adalah Bumiputera. Right? Data dapatan daripada Jabatan Statistik DOSM 90.8% adalah terdiri pada kaum Bumiputera, termasuklah Sabah, Sarawak dan juga pribumi. So disebabkan itu juga membolehkan salah satu faktor tidak sebanyak simpanan daripada kaum Bumiputera di dalam tabung pesaran seperti KWSP. Okey, berdasarkan daripada apa yang Saudara Nik sebut tadilah. Jadi apa yang difikirkan oleh Teraju sebenarnya, terutamanya untuk memastikan bahawa golongan Bumiputera ini dapat meningkatkan satunya pendapatan, tetapi yang lebih penting adalah simpanan mereka itu sendiri, Tuan Nik. Betul.
bila kita lihat dari segi simpanan dan juga bilangan, ya, without a doubt negara kita terdiri pada lebih daripada almost 70% kaum bumi putera. Secara normalnya dia akan reflect kepada simpanan tabung perbesaran, contohnya KWSP, ya. So bila kita lihat di situ terdapat pelbagai inisiatif yang perlu dijalankan, yang mana perlu untuk memastikan pendapatan ditingkatkan supaya simpanan diperbanyakkan, ya. So bila saya tarik sikit balik ke belakang untuk kita tengok balik juga purata simpanan KWSP setiap ahli di antara bumi putera China dan India setakat tahun 2021 pada Jun, kita lihat purata simpanan contohnya daripada umur 50 hingga 54 tahun, ya. Daripada 50 hingga 54 tahun, purata simpanan bagi bumi putera adalah hanya sebanyak RM164,000, ya, for the whole lifetime, sebab sehingga di umur 50 hingga 54 tahun dia ada RM164,000 dalam KWSP. Tapi bila kita bandingkan dengan kaum Cina, amat tinggi, RM343,500. So meaning that pendapatan mungkin telah memberi impak yang positif supaya lebihkan banyak simpanan di caruman KWSP. And then bila kita tengok balik juga di kalangan bumi putera tersebut, ya. So kita tengok purata simpanan di kalangan bumi putera tidak lain tidak bukan juga kaum bumi putera Melayu melebihi bumi putera Sabah, Sarawak dan juga Peribumi, ya. Dia merupakan komponen yang terbesar. So bila kita tengok purata simpanan tersebut, kalau kita nak tahu berapa adakah ianya mencukupi, kita kena compare lah dengan perbelanjaan. So because seseorang tu kalau dah bersara at the age of 50, dekat umur 50 tahun ataupun 50 tahun ataupun 60 tahun, dia perlu income untuk survive, dia perlu pendapatan atau simpanan untuk survive dari perbelanjaan. So bila kita lihat daripada jenis perbelanjaan yang diperlukan, contohnya makanan dan barang dapur, very basic, pakaian, kasut, kesihatan dan penjagaan diri, communication, pengangkutan, kita dapat anggarkan bahawa terdapat 6 kumpulan yang kita nak tengok. Maksudnya kumpulan bumi putera bandar, perbelanjaan bumi putera luar bandar, perbelanjaan kaum bumi putera di Sabah dan Sarawak, dan perbelanjaan interetnik iaitu kaum Cina dan kaum India. Ya, so kita nak compare because setiap perbelanjaan berbeza. Contohnya kita yang di Kuala Lumpur berbanding dengan penduduk yang di kawasan pedalaman, contohnya berbeza. So bila kita dapat tengok dari segi jenis perbelanjaan tersebut, sebanyak RM4,775 merupakan perbelanjaan bulanan yang diperlukan di bumi putera di bandar. Contohnya kawasan dalam bandar pula hanya memerlukan RM2,951 sebulan. Sabah dan Sarawak masing-masing RM2,940. Sarawak sikit tinggi, RM3,631. Okey. So itu di dalam kalangan bumi putera. Bila kita tengok etnik lain iaitu China dan India, surprisingly ataupun dapat kita lihat daripada dapatan kajian menunjukkan bahawa kaum Cina memerlukan pembelian lagi tinggi, RM6,454 dan kaum India RM5,377. Okey, so kita dapat lihat purata simpanan bagi kaum bumi putera China dan India. Kita pun dapat lihat purata anggaran perbelanjaan bulanan bagi pesara bumi putera, whether is bumi putera di kalangan bumi putera dan juga di kalangan China dan India. That's how kita nak tengok berapa lamakah, cukup ke, berapa banyak, how long it can survive lah berdasarkan data-data tersebut. So the formula is very simple. Purata simpanan yang ada dibahagikan dengan anggaran perbelanjaan bulanan, ya. So bila kita tengok dari jumlah ataupun tempoh yang ada oleh seseorang pesara di kalangan bumi putera sendiri untuk membelanjakan simpanan mereka selepas mereka bersara, dalam age group 50 hingga 54 tahun, Melayu luar bandar ada terbanyak bulan, paling banyak bulan, ya, ada 60.48 bulan, lebih kurang 5 tahun lah. So maksudnya dengan jumlah simpanan tersebut, dia belanja sebanyak RM2,951 sebulan dan lagi kurang, lamalah lagi dia dapat menampung kelangsungan hidup dia berdasarkan simpanan yang ada. Yang dalam age group yang sama, Melayu bandar lebih kurang 37 bulan, yang paling rendah adalah Peribumi hanya 17 bulan. Ya.
itu di kalangan Bumi Putera. Kita tengok dengan interetnik pula dengan kaum Cina dan kaum India, ya. Di antara kaum Cina, kaum India dan juga kaum khususnya Bumi Putera, Bumi Putera adalah yang terkurang dari segi tempoh yang dia ada untuk kelangsungan hidup selepas bersara. Contohnya dalam kumpulan umur 50 hingga 54 tahun, Bumi Putera hanya ada 34 bulan. Berbanding dengan kaum Cina ada 53 bulan dan kaum India ada 37 bulan. Bagi kumpulan umur 55 hingga 59 bulan, Bumi Putera ada lagi sikit, 19 bulan saja untuk survive. Diikuti oleh kaum Cina 49 bulan dan kaum India 30 bulan. Kumpulan umur 60 hingga 24 lagi sikit, hanya 11.62 bulan. Bagi Bumi Putera, bagi kaum Cina adalah 43 bulan dan bagi kaum India hanya 25 bulan. So di sini kita dapat lihat bahawa purata simpanan versus dengan impak daripada perbelanjaan yang diperlukan di tempoh pesaran tersebut akan memberikan impak yang berbeza-beza kepada kaum dan juga kepada kalangan kaum Bumi Putera itu sendiri berdasarkan lokaliti dan juga perbelanjaan masing-masing lah. Ya. Okey, kalau kita ikut perkembangan terkini, Nick, seperti apa yang kita sebutlah, kita tahu bahawa musibah yang melanda negara terutamanya disebabkan oleh pandemik COVID-19 dan baru-baru ini juga berlaku bencana banjir. Ada desakan supaya ialah pencarum-pencarum KWSP ini dibenarkan untuk mengeluarkan caruman mereka, tetapi dengan jumlah tertentu, dan yang menjadi isu sekarang ini ialah mereka mahu supaya mereka dibenarkan untuk mengeluarkan sejumlah RM10,000 secara tunai, artinya sepenuhnya pada satu masa. Jadi pandangan Tuan sendiri dan juga Teraju sendiri, apakah ini sesuatu yang juga mungkin akan memberi impak ataupun kesan untuk pencarum-pencarum KWSP di masa-masa yang akan datang, terutamanya bila kita bercakap tentang persaraan itu nanti? Soalan yang amat tepat dan amat hangat diperdebatkan sekarang, Encik Syakawi. Izinkan saya rungkaikan soalan tersebut kepada dua bahagian. Bahagian pertama adalah macam mana kita nak pastikan simpanan itu dapat meningkat. Simpanan itu dapat meningkat secara logiknya berdasarkan pendapatan yang meningkat. So, lebih pendapatan, lebih caruman, lebih simpanannya. So, dari kita kena ambil maklum bahawa pihak kerajaan telah memperkenalkan pelbagai-bagai program, ya, untuk meningkatkan pendapatan rakyat Malaysia, khususnya kaum Bumi Putera. Di sini kita dapat bahagikan kepada jangka masa pendek dan jangka masa panjang, ya. Jangka masa pendek seperti yang dilaporkan oleh pihak laksana di bawah Kementerian Kewangan, setakat 11 Jun 2021 seramai 143,309 peserta telah diluluskan untuk mengambil bahagian dalam program-program latihan dan penjanaan pekerja. Ya, and we all know disebabkan salah satu faktor utama pihak kerajaan telah memperkenalkan program-program tersebut adalah disebabkan oleh impak COVID-19, pandemik COVID-19. Lagi satu inisiatif yang amat besar adalah subsidi upah, ya, untuk memastikan kelangsungan perniagaan atau perusahaan terutamanya kaum Bumi Putera. Kerajaan telah mengenalkan pelbagai-bagai pakej rangsangan ekonomi PRIs, salah satunya di bawah Pemerkasa Plus di mana sebanyak 5.2 bilion telah diperuntukkan untuk perniagaan sebagai subsidi upah to make sure that they are sustainable lah. Right. Dan pelbagai lagi program-program di bawah kementerian-kementerian, contohnya Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi MEDEC, juga melaksanakan skim-skim latihan seperti in-scan business training, program microconnector dan sebagainya. So ini semua adalah program-program pendekatan jangka masa pendek dan jangka masa sederhana. Jangka masa panjang yang mana telah baru-barunya bekerjasama dengan pelbagai pihak kementerian dan juga swasta. Pihak kami iaitu Teraju telah pun melaksanakan ataupun melancarkan tindakan pembangunan Bumi Putera 2030. Ia satu hala tuju baru untuk 10 tahun akan datang yang mengambil kira kesan COVID-19, pandemik COVID-19, kesan-kesan megatrend yang akan datang dan juga menjana dan juga menghasilkan pelbagai inisiatif, contohnya inisiatif kerjasama strategik dengan pelabur-pelabur asing, kerjasama strategik bersama dengan syarikat bukan Bumi Putera pun, ya. Because we still need each other to be able to grow and become better. So salah satu inisiatif itu untuk memastikan PKS Bumi Putera terus membangun pesat
adanya kerjasama dengan syarikat bukan bumi putera dengan pelabur asing supaya kita dapat meningkatkan dan mengembangkan perniagaan global dan mencuba mencapai dan seterusnya mencapai aspirasi keluarga Malaysia yang telah diperkenalkan. Dan dalam aspek yang kedua, kembali kepada soalannya tersebut, izinkan saya cuba menjawab dengan seobjektif yang mungkin berdasarkan kajian pihak kami. Kita kembali semula kepada objektif asal Kumpulan Wang Simpanan Pekerja, KWSP, yang mana diperkenalkan pada tahun 1951 untuk membantu tenaga kerja Malaysia menabung dalam tempoh bekerja. Betul. So contohnya seperti saya pun mencarum di dalam KWSP. Saya sebagai pencarum telah pun mengamanahkan KWSP supaya pihak KWSP melabur dan menjana dividen dan dividen itu digunakan untuk saya untuk masa depan kelak lah hingga hari tua. Dan bila kita lihat daripada dapatan kajian tersebut, katalah contoh kaum Bumi Putera hanya ada 34 bulan selepas mereka bersara untuk kelangsungan hidup berdasarkan simpanan mereka, pengeluaran simpanan tabung persaraan contohnya KWSP akan sedikit sebanyak mengakibatkan pengurangan lagi tempoh yang diperlukan oleh pesara tersebut untuk membelanjakan simpanan mereka untuk mereka survive lah. So itu memang akan pasti akan mengurangkan mungkin daripada 34 bulan mungkin jadi 30 bulan contohnya. Tapi walau bagaimanapun malapetaka ataupun bencana-bencana yang baru melanda negara kita adalah unik. Kita tak dapat satu pandemik in every year. Kita jarang sekali kita banjir di pantai barat di Malaysia. Di situ pihak kerajaan telah memberikan pelbagai bentuk bantuan dan dan inisiatif dan support. Cumanya rasanya perlu lebih memberikan bantuan yang lebih bersasar, targeted support, supaya dapat membantu mangsa-mangsa memulakan hidup kembali. Targeted support ni boleh jika saya boleh gunakan sebagai contoh, terbaik merupakan kita punya package rangsangan ekonomi, package rangsangan ekonomi, very targeted. Kita ada pelbagai-bagai, kita prihatin, pemangkasa dan sebagainya, bergantung kepada keperluan sesetengah pihak berdasarkan situasi semasa. So bila ada targeted support itu, dia akan memberikan hasil yang lebih positif daripada a blanket one size fits all solution so di situ pihak kerajaan mungkin boleh memainkan lebih peranan untuk memastikan semua pihak yang mana yang terlibat dengan bencana-bencana dapat memulakan hidup mereka kembali, insyaAllah. Baik, sesuatu yang saya juga ingin dapat pandangan secara ikhlas daripada Nick sendirilah. Kita tahu daripada desakan yang dibuat untuk membenarkan pencarum mengeluarkan simpanan mereka untuk jumlah-jumlah tertentu disebabkan oleh bencana yang berlaku, disebabkan oleh pandemik COVID-19, disebabkan oleh banjir. Tetapi ada juga yang mengatakan bahawa kadang-kadang ialah terutamanya golongan Bumi Putera sendiri harus sedar bahawa kadang-kadang desakan-desakan yang dibuat itu lebih bersifat politik sebenarnya, lebih ke arah untuk mendapatkan apa yang disebut sebagai political mileage. Jadi apa yang harus golongan Bumi Putera khususnya lah memberi perhatian supaya mereka juga tidak nanti akan menjadi mangsa kepada keadaan yang dicipta oleh pihak-pihak tertentu. Alright. Memang tidak dinafikan bencana-bencana seperti banjir yang melanda pantai barat Malaysia, pandemik COVID-19 seperti saya sebut tadi adalah unik dan bila kita sebagai mangsa di sini yang dikenakan bencana tersebut, kita lari kepada satu solusi yang cepat. Kita cuba lari ke satu solusi yang cepat because kita dalam keadaan duress, under duress. So disebabkan itu salah satu inisiatif yang diperkenalkan oleh pihak kerajaan adalah tu pengeluaran KWSP. So tapi dari segi aspek itu mungkin adalah satu solusi yang cepat, short term measures lah. So di mana-mana negara, bukan hanya di Malaysia, bila ada sesuatu kejutan ekonomi, kejutan sosial seperti COVID-19, seperti banjir dan sebagainya, the first line of defense adalah pihak kerajaan to come and support untuk bantu sebaik yang mungkin. So seperti saya sebut tadi, program-program ataupun bantuan-bantuan yang lebih disasar, lebih tersasar, targeted approach yang diperlukan. Tapi bagi golongan pihak Bumi Putera, tidak semestinya bantuan daripada kewangan tu memang penting, tetapi saya juga dipahamkan oleh rakan-rakan yang mana yang tergugat
ada juga bantuan daripada seluruh rakyat Malaysia. Itu yang amat cantik, amat beautiful. Di mana kita dapat lihat semua orang mengganding bahu memberikan bantuan sebaik yang mungkin, tak kira kaum dan agama. Dan juga satu aspek yang paling penting untuk kita rungkai dan juga mendalami adalah aspek kesihatan mental, di mana seseorang yang telah hadapi segala permasalahan ini perlu bukan hanya dibantu dari segi kewangan dan juga support dan sebagainya, tapi dari segi aspek mental, di mana ada juga yang mempunyai negative impact, di mana kehilangan wang ringgit, kehilangan semuanya kan. So bagi kaum bumi putera, mestinya bantuan tu setia ada, tapi sebagai inisiatif seperti yang saya sebut tadi di dalam dapatan kajian kami, perlulah meningkatkan pendapatan daripada semua program-program, insya-Allah dapat tercapainya hasrat tersebut. Okey, baik. Sayang sekali saudara Nik Nazri, masa mencemburui kita sebenarnya. Itulah mungkin kalau ada masa yang lebih panjang, banyak lagi persoalan yang mungkin dapat kita kongsikan bila bercakap tentang isu ini. Tapi saya percaya mungkin Nik, kita akan duduk lagi di ruang bicara ini untuk bercakap tentang isu ini, kerana bagi saya ini merupakan isu yang cukup penting dan perlu war-warkan dari masa ke semasa, terutamanya kepada pencarum-pencarum KWSP khususnya. Golongan bumi putera itu sendiri pun harus diberi perhatian yang cukup serius sebenarnya. Tapi tak apa, kami berjanji bahawa isu ini akan kami bangkitkan nanti, dan mungkin Nik Nazri, Nik Abdul Rahman akan dapat bersama kita lagi di masa-masa yang akan datang dalam ruang bicara ini. Terima kasih kepada anda yang menumpukan perhatian bersama kami di ruang bicara ini, dan seperti yang kami janjikan selalu kepada anda, ruang bicara akan terus berbicara bersama anda dari masa ke semasa. Kita jumpa lagi. Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB menerima lebih 300 permohonan dan semakan kelayakan untuk pembaikan serta membina rumah pasca banjir di bawah inisiatif Rumah Kasih Keluarga Malaysia di Pusat Sehenti Tabika Kemas, Bukit Canggang. Inisiatif ini untuk mempercepat proses pendaftaran dalam menyegerakan bantuan kepada mangsa banjir yang layak. Bagi meringankan beban mangsa, KPLB turut memperuntukkan 50 juta di bawah inisiatif Rumah Kasih Keluarga Malaysia. Di bawah inisiatif tersebut, mangsa yang layak akan menerima RM15,000 untuk membaiki rumah, RM56,000 untuk membina baharu di Semenanjung dan RM68,000 untuk bina baharu di Sabah dan Sarawak. Setakat ini, KPLB telah menerima jumlah 1,879 unit rumah untuk baik pulih di kawasan banjir seluruh negara, manakala 165 untuk bina baharu rumah. Sukarelawan MITI dan agensi di bawahnya berkampung di Johor selama 4 hari bagi membantu mangsa banjir pada Selasa. Barangan keperluan asas turut disumbangkan kepada mereka yang terkesan. Sukarelawan tersebut berjaya meneruskan misi bantuan di beberapa kawasan sukar dilalui dengan menaiki pacuan 4 roda yang disumbang pelbagai badan korporat. Banjir yang berlaku baru-baru ini menyebabkan jalan di Kampung Jerang terputus dan ia menyukarkan 20 pelajar untuk ke sekolah pada hari pertama ia dibuka. Kehadiran anggota ATM menjadi penyelamat keadaan apabila kesemua pelajar dibawa menaiki sebuah bot tempur untuk menyeberang Sungai Teriang. Selain bantuan itu, ATM juga bakal menyiapkan jambatan baharu di kampung itu pada 22 Januari ini. Tahniah kepada semua rakyat Malaysia yang telah menyahut seruan kerajaan untuk mendapatkan vaksin. Dan inilah hadiahnya. Saya mengumumkan bahawa rentas negeri dibenarkan oleh pihak kerajaan. Namun, jangan lupa, patuhi SOP ketika rentas negeri dan lakukan ujian kendiri COVID-19 sebelum memulakan perjalanan. Lindungi diri dan seluruh keluarga Malaysia daripada jangkitan COVID-19.
1 hari bulan November tahun 1990 merupakan tarikh bersejarah kerana Malaysia dikunjungi tetamu dunia yang mendukung cita-cita anti-apartheid dan berjuang membebaskan nasib bangsa di negaranya. Beliau adalah yang berbahagia Encik Nelson Kolikaka Mandela. Lawatan Encik Nelson Mandela bersama-sama rombongannya selama 4 hari memberi peluang kepada mereka untuk melihat kemajuan dan pembangunan pesat di negara ini. Malaysia sejak di bawah Perdana Menteri pertama yang teramat mulia Tunku Abdul Rahman Putra Al-Had telah memberi sumbangan terhadap kewibawaan Commonwealth sehingga Afrika Selatan tersingkir daripada pertubuhan tersebut kerana isu apartheid. Pertemuan dua wira antara Timbalan Presiden Kongres Kebangsaan Afrika ANC yang berbahagia Encik Nelson Kolikaka Mandela dengan Perdana Menteri Malaysia yang amat berhormat Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad mewujudkan ilham aspirasi ke arah mencapai kemajuan dan pembangunan di kedua-dua buah negara. Lawatan Encik Nelson Mandela bukan sahaja satu penghormatan kepada beliau sendiri, malah kepada Malaysia. Satu pengiktirafan oleh tokoh besar dunia. Malaysia menjadi negara lawatan beliau kerana adanya persamaan dari segi kependudukan. Istimewanya, Malaysia yang terdiri daripada berbagai kaum boleh hidup aman dan harmoni. Bergerak maju membangunkan ekonomi negara tanpa adanya perbezaan kaum. Persefahaman ini merupakan simbol ke arah keharmonian dan perpaduan untuk dilaksanakan di negaranya berdasarkan sumber asli yang terdapat di sana. Di acara khas yang diadakan di Stadium Negara, Nelson Mandela serta rombongannya telah mendapat sokongan moral yang gemuruh daripada seluruh hadirin yang mewakili segenap lapisan rakyat Malaysia. Kepahitan dan penderitaan yang dialami oleh rakyat kulit hitam di Afrika Selatan seakan-akan turut dirasai oleh seluruh rakyat Malaysia. Yang amat berhormat Perdana Menteri yang dikasihi telah melahirkan rasa yakinnya ke atas perjuangan pemimpin parti anti-apartheid tersebut. Dr. Mandela is not a racialist who wants to put down other races or who wants to establish black supremacy. He believes that every race in Africa should play their role. He believes that white people can live together with black, brown, yellow peoples. Therefore, there is no reason for this horrible system called apartheid. Although we believe in democracy and majority rule, that does not mean that we believe in oppression of the minority. I am quite sure that Dr. Mandela believes in that form of democracy. He has made it very clear that the black peoples of Africa are not out to take over the government and oppress minorities, be they whites or colored. We realize also that there is some similarity between South Africa and Malaysia.
Malaysia is a multiracial society. South Africa too is multiracial. It has a minority white population, a majority black population. It has colored peoples, Indians, and even Malays in South Africa. In Malaysia too, we have many different races. Although we do have differences between the different races, but ever since independence, our country has been peaceful. We feel that in South Africa too, there could be the same kind of racial cooperation, so that after apartheid is totally abolished, the peoples of South Africa can work out a system of relationship which will enable them to be at peace with each other. Dr. Mandela, the peoples of Malaysia support your struggle. We will continue to do so in every way possible, so that eventually you will achieve your goal. We hope and we wish all the best for our brothers who live in South Africa. Yang amat berhormat Perdana Menteri juga yakin perjuangan Nelson Mandela akan mengubah seluruh sistem yang berdasarkan kulit dan berharap perjuangannya akan mencapai matlamatnya serta rakyat Afrika Selatan akan hidup aman dan harmoni seperti di Malaysia. Pahit getir Nelson Mandela dalam perjuangan yang lalu ingin dikongsi kini bersama rakyat Malaysia keseluruhannya. Antara lain ucapannya, We are privileged to be here with you and to thank you personally for your contribution over the decades. We salute you. You have been steadfast in your support, as further evidenced by the leading role you played in the 1989 Commonwealth Summit. The Harare Declaration was overwhelmingly endorsed at this summit because of your unequivocal commitment to the elimination of apartheid. We record our deep appreciation on behalf of our people for the all-round support rendered to our national liberatory struggle. The legacy of apartheid is a chaotic school system, unemployment, lack of housing, and many other social ills plaguing the majority blacks. Our own Binu Putera, we are embarking on transforming our society now through a broad-based program of training and development. In the words of one of your respected poets, Usman Awang, I quote, yesterday and today we are carved by history, and no tears shall fall, for the fullness
of the vow shall never be touched. Nothing. Selanjutnya, beliau amat menghargai sumbangan dan sokongan Malaysia terhadap usaha menentang apartheid dan berharap segala penindasan akan berakhir. Menurut Perlembagaan Malaysia, Islam adalah agama rasmi, tetapi agama lain bebas diamalkan. Sehubungan dengan itu, Nelson Mandela serta rombongannya telah dibawa melawat Masjid Sultan Salahuddin di Shah Alam Selangor Darul Ehsan. Konsep toleransi dan sikap menghormati hak asasi yang diamalkan oleh kerajaan Malaysia amat dikagumi oleh Mandela dan rombongannya. Ini kerana Malaysia yang rakyatnya terdiri daripada pelbagai kaum, bahasa dan agama boleh hidup aman dan harmoni. Universiti Melaya, Universiti Ulung di Malaysia telah melahirkan ramai cerdik pandai dari dalam dan luar negara. Pada bulan Mei tahun 1962, beberapa bulan sebelum Cik Nelson Mandela dipenjarakan di negaranya sendiri, Universiti Melaya telah mengadakan convocation pertamanya. Bagi menyanjung dan menghargai perjuangan beliau, pada 3 hari bulan November tahun 1990, Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Azlan Shah selaku Chancellor Universiti Melaya telah berkenan mengurniakan ijazah kehormat doktor persuratan di convocation khas. Dibuka. Ampun tuanku, patut memohon izin untuk memperkenalkan tetamu kehormat kita. Pemidato Umum Profesor Tunku Syamsul Bahrain memperkenalkan serba ringkas latar belakang pejuang graduan kehormat Dr. Nelson Mandela. Khalikhaka Mandela was born of royal parentage on 18th July 1918 in Muntata, in the part of South Africa known as Transkei, now one of the so-called homelands. His childhood life was quite ordinary, except for the few skirmishes that he had with the school authorities at Fort Hare College over a student boycott. He was expelled from the college and had to complete his Bachelor of Arts degree by correspondence. Nelson's political history begins in Johannesburg. There too, he had his first encounter with a lot of the urban Africans in a teeming urban township, characterized by overcrowding, incessant raids of passers, arrests, poverty, the pinpricks of frustrations of white rule. In 1952, Nelson was appointed volunteer-in-chief of the African National Congress's Defiance Campaign and traveled around the country recruiting volunteers who are prepared to break apartheid laws. He represented people who had decided to defy and fight apartheid, that pernicious ideology of racism. Nelson Mandela proposed demonstrations, protest marches, strikes or civil disobedience as possible alternatives depending upon the actual conditions at a given time. Nelson, already recognized as a thinker, planner and organizer, was naturally placed at the head of the council. Nelson Khalikhaka Mandela, we do assure you that you do not stand among us today lower in stature. No, you are definitely taller. If you stand here honored as a legend and a symbol for freedom. We have the honor and privilege to salute you. Shosholoza Mandela. Ampun tuanku, patut mempersilakan tuanku Chancellor mengurniakan kepada Nelson Khalikhaka Mandela ijazah kehormat Doktor Persuratan. Dengan kuasa yang diberi kepada beta, maka beta kurniakan kepada Nelson Mandela ijazah kehormat Doktor Persuratan. Dengan pengurniaan ijazah doktor persuratan oleh ketua negara kepada beliau, telah membangkitkan dan meniupkan api semangat perjuangan serta yakin perjuangan beliau menegakkan keadilan
dan membebaskan nasib bangsanya di bumi Afrika Selatan berhasil. Penghormatan yang diberi oleh pemimpin dan rakyat Malaysia merupakan dorongan kuat kepada Dr. Nelson Mandela untuk meneruskan perjuangan. Tuanku Chancellor of the University of Malaya, ladies and gentlemen, in our country, South Africa, white minority rule was entrenched under the slogan of no equality between black and white in church and state. This racist edict has had the most detrimental effect, not least in the field of education. To this day, the South African education system is in shambles. Facilities for black pupils and students are substandard, and black parents, unlike whites, must pay school fees. It has been a pleasing contrast for us to see the youth of Malaysia blessed with equal opportunity in a multi-ethnic society. This makes us look at our future with great hope. You have walked a long way with us. We are confident that the dawn of freedom is at hand. With your solidarity and friendship, we shall win. Once more, I thank you, Your Majesty, and Chancellor of the University of Malaya, for allowing me to count myself among the fraternity of this University of Malaya. Thank you. Antara perkara-perkara yang dibangkitkan dalam ucapannya, Dr. Nelson Mandela yakin segala sistem yang wujud di Afrika Selatan boleh dirombak semula dan rakyat kulit hitam diberi peluang keemasan bagi membolehkan mereka menyelesaikan krisis ekonomi mereka sendiri. Beta isytiharkan convocation khas tamat. Kuala Lumpur, Bandaraya Taman Bercahaya. Bersempena tahun melawat Malaysia, rombongan Dr. Nelson Mandela dapat melihat keindahan Kuala Lumpur di waktu malam. Dr. Nelson Mandela bersama rombongannya dijemput hadir ke majlis makan malam Majlis tersebut juga diserikan dengan memperkenalkan muzik dan tarian tradisional negara ini.
distinguished guests, ladies and gentlemen. As a member of the Commonwealth Committee of Foreign Ministers on Southern Africa, Malaysia has been monitoring closely the developments in South Africa and has participated with other members of the committee in continuous review of the situation there and of the international community's response to these developments. Your personal presence here in Malaysia, Dr. Mandela, brings home the realization to many of us that democracy is not to be taken for granted by countries which have already obtained independence. It is a precious right which is to be protected and nurtured. It is a precious right which those of us in the Commonwealth. Di majlis ini, sempena kedatangan tetamu dunia Dr. Nelson Mandela, yang amat berhormat Perdana Menteri menegaskan bahawa kehadiran beliau telah membawa kesedaran kepada seluruh rakyat di mana dasar demokrasi tidak boleh diperkotak-katikkan sesuka hati di dalam sesebuah negara yang telah mencapai kemerdekaan. Time to bring justice and democracy to your people. Your efforts will not be in vain. The international community will ensure that your objectives will be achieved. Your Excellency, of the Prime Minister, Dr. Mahathir, the people of this country are very fortunate in having a leader who is so strong, so smart, but who remains so humble. I can give you my assurance that we will not forget you. Our visit to this country is one of those unforgettable moments which now and again comes in a man's life. There are very serious problems facing us in South Africa. As we have pointed out before, that is a country of sharp contrast, where you have a wealthy minority and where the overwhelming majority of the people, that is the blacks, live in abject poverty. It is a country of disease. It is a country of illiteracy. It is a country where there are no adequate hospital facilities. It is a Dalam ucapan balasnya, Dr. Nelson Mandela menyanjung serta menghargai segala bantuan dan sokongan yang diberikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Beliau menyifatkan Malaysia telah banyak memainkan peranan penting dalam usaha beliau ke arah menentang apartheid. Dengan ini, terjalinlah perhubungan persahabatan antara kedua-dua buah negara. Mudah-mudahan rakyat Afrika Selatan akan mampu menikmati hak kebebasan asasi pada masa-masa akan datang. Ramalan cuaca ini dibawakan oleh Radiance Asset Berhad.
keluarga Malaysia. Kita bulatkan tekad dan bersatu hati untuk terus memelihara serta mempertahankan kedaulatan negara. Umpama selembar benang dikait, ditenun dan dijalin, akhirnya menjadi kain yang sempurna, indah. Di langit cahaya bersinar, menyinari bumi merdeka. Ini masa buang permusuhan, padamkan sengketa di jiwa. Ayo buka pintu-pintu di hati, rapatkan jurang, satukan tekad, azam untuk Malaysia. Ayo kita bersama bangunkan semula, rapatkan hatimu, hapuskanlah kebencian. Ayo kita zahirkan impian bersama, menjunjung semangat yang bernama keluarga Malaysia. Dari timur, barat dan selatan, inilah masanya bersama. Ayo kita henti menunting menyala, tegaskan niatmu, sempurnakan keazaman. Hanya kita, rakyat berbagai bangsa, mampu membangunkan, membentukkan arah untuk Malaysia. Ayo kita bersama bangunkan semula, rapatkan hatimu, hapuskanlah kebencian. Ayo kita zahirkan impian bersama, menjunjung semangat yang bernama. Ayo kita bersama bangunkan semula, rapatkan hatimu, hapuskanlah kebencian. Ayo kita zahirkan impian bersama, menjunjung semangat yang bernama. Ayo kita bersama bangunkan semula, rapatkan hatimu, hapuskanlah kebencian. Ayo kita zahirkan impian bersama, menjunjung semangat yang bernama keluarga Malaysia.1月15号星期六，欢迎收看马新社电视华语新闻。你好，我是陈义杰，马上来关注今天的新闻焦点。
卫生部公布冠病患者隔离期限新指南，已经接种加强剂人士确诊只需隔离7天，还没接种疫苗者就得隔离10天。政府开放特别豁免管道，种植业获准引入32000名客工，1月28号起开放申请。坊间盛传柔佛今天解散州议会，闪电州选，巫统和土团党领袖双双出面辟谣。我国的冠病单日确诊病例连续5天徘徊在3000例左右的水平。卫生部今天针对冠病患者和密切接触者的隔离观察期限公布新的指南，从明天1月16号开始，凡是已经接种加强剂的人士，万一确诊，隔离期减少到7天；其他没有完成2剂疫苗或者还没接种疫苗者，隔离期是10天。卫生部部长凯里下午发通告声明，官方在参考了各项数据，包括多个国家应对疫情和管理病患的方法、科学准则和经验后，重新调整对确诊病患和密切接触者实施的监察期。首先，无症状的确诊者如果已经接种2剂疫苗，隔离期是7天；有症状者没有施打疫苗或者还没完成接种，则必须隔离10天。对于受波及的紧切接触者，如果已经施打了加强剂，隔离期可缩减到5天，否则隔离期一律是7天。文告声明，新出炉的隔离期限标准包括近期快速传播的 Omicron 变种病例。卫生部提醒大众，一旦发现身体出现症状，务必自行筛检或到诊所对病况做进一步检验，并且通过手机应用程式向官方通报检测结果。隔离5天到7天之后，再进行另一轮检查，结果呈阴性者将在当天解除隔离限制。部长也说明，新指南适用于正在接受隔离的群体。至于政府对入境旅客实施的防疫准则，依然有效。官方统计显示，截至1月15号凌晨为止，国内已经接种2剂疫苗的成年人口达到97.8%，年龄介于12岁到17岁的少年群体，完整接种2剂疫苗的人口也达到88.1%。至于已经施打加强剂的人数，也超过900万人。马新社电视综合报道。新冠病毒在过去2年持续变异，最新的 Omicron 变异毒株更在国外引发病例暴涨。我国也是积极采取行动防范病毒扩散。汲取过去接种2剂疫苗的经验，首都今天重新开放疫苗接种中心，整体过程也很顺畅，许多民众只需要等候不到半小时就能完成接种加强针。吉隆坡世界贸易中心疫苗接种中心今天重新启用。根据本台记者的观察，从早上8点开始就出现人龙，许多预约者排队等待接种疫苗。不过整体情况是井然有序，没有出现混乱。疫苗接种中心主任沙兰吉星医生透露，预计每个人只需要等待15到20分钟就可以施打疫苗。Kita ada special needs punya lane juga. Alright, so dia akan kalau masuk tu drop off tu, kita punya anggota APM akan membantu untuk lead dia macam express lane yang ada special need ke, special case tu, and dia akan ada bilik kat belakang actually. We have a room direct to them there, so kita akan assist mereka kat sana lah. 前来吉隆坡世界贸易中心接种加强针的人士，也都称赞整个程序简单顺畅，有助他们缓解忧虑。因为许多人都担心在同一个地点逗留太久会增加传染风险。Very fast, very fast. I think the whole process for me was 20 minutes. Yeah, I just came in and then they are very efficient lah inside. Malah nak pergi banyak kan, because of I don't know how, because of virus makin lama makin mutate, and then kita tahu everything because of uncertainty. That's the word lah. Satu atas kesedaran sendiri lah. Lagi satu galakan daripada majikan lah untuk kita ambil booster sebagai pelindung lah.
目前，这家接种中心预计每天可以接种9000剂疫苗，平日开放接种的时间是从早上8点到晚上9点，不过只会接待有预约的人士。马新社电视采访报道。内阁去年12月亮绿灯，让农业、制造业、服务业、矿业采石场、建筑和家庭帮佣领域聘用外劳。人力资源部今天宣布，种植业获准以特别豁免管道引入32000个客工的配额，从1月28号起开放给雇主申请。人力资源部部长拿督斯里沙拉瓦南发文告指出，雇主可以通过线上方式登录网站 www.fwcms.com.my 提交申请。至于其他获准引进客工的领域，包括不归纳在特别豁免组别的种植业者，雇主可以从2月15号起提出申请。部长也提醒，引入客工的业界雇主务必遵循政府所定下涵盖出发前、入境时以及隔离期前后共4个阶段的标准作业程序。所有客工必须进行7天的隔离观察，并且在观察期间接受2轮的新冠病毒检测，费用由雇主承担。当局也提醒雇主，不要为了加速申请程序而向中介单位或第三方支付费用，以避免受骗。文告指出，目前雪隆境内的隔离中心以及作为隔离用途的酒店，在同一个时间可以容纳1万人，只要符合国家灾难管理机构和州级灾难管理委员会设定的条件和标准。人力资源部欢迎任何单位提供隔离服务。马新社电视综合报道。警方打击人口贩运活动从不手软，再有2名本地男子试图从马泰边境运载18名缅甸籍非法入境者到柔佛新山，结果在昨天下午1点落入警网。根据初步调查，涉案的27岁和34岁男子来自柔佛，他们承认向18名年龄介于20到30岁的偷渡客，每人收取300令吉的费用。这12男6女分别乘坐2辆轿车，从泰国边界取到吉兰丹州，准备到新山工作。不过途中遭到普通行动部队第7营队员拦截。经过检查后，发现全都没有合法入境准证，直接送往巴西马景区查办。警方在行动中充公了运载偷渡客的轿车和3部手机，总值16万5千令吉，并会援引1959-63年移民局法令展开调查。换个焦点，柔佛前州务大臣兼土著团结党干拔市州议员拿督奥斯曼去年12月病逝之后，由国阵主导的柔佛州政府只剩下一个多数议席，局势紧张。政坛更是盛传柔佛州议会会在今天解散，但是乌统柔佛州联委会秘书拿督散苏巴里驳斥了这个说法，强调这是一派胡言。而土团党署理主席拿督斯里阿莫费沙也认为，国人已经厌倦了政治斗争，现阶段根本没有必要举行州选。散苏巴里今天在古莱主持第15届全国大选竞选机关研讨会后，向马新社否认柔佛州议会会在今天解散的传闻，强调国阵乌统从来没有讨论过解散州议会一事。目前州政府如常运作，首要任务是帮助水灾灾民和抗击新冠疫情。此外，青年及体育部部长阿莫费沙今天在麻坡出席部门赈灾活动后，向媒体表示，如果柔州真的要举行闪电州选，土团党将会全面应战。但是他认为现阶段没有必要解散州议会，这只会让人民更加反感。眼下协助水灾灾民渡过难关，走出疫情困境才是上策。Saya kira pada waktu ini fokus tumpuan seluruh ahli politik perlulah faham bahawa kita perlu kurangkan berpolitik. Rakyat dah letih muak dengan keadaan musibah, dengan keadaan politik, maka kita sebaiknya cari jalan untuk bekerjasama buat masa ini sehingga keadaan semakin pulih, barulah kita mula berpolitik balik. 阿莫费沙还说，目前土团党和国阵没有嫌隙，
他和国政的青体部副部长合作无间，也会继续支持首相拿督斯里伊斯麦沙比里领导国家。另一方面，国家诚信党署理主席沙拉胡丁接受当今大马访问时声称，根据他的可靠消息，巫统将指示柔佛州务大臣拿督哈斯尼解散州议会。沙拉胡丁预测，柔州政府可能在农历新年过后举行闪电州选。马新社电视采访报道。昨天有报道指，霹雳行动党一名州议员13号在槟城的北赖一家夜店怀疑吸毒而被警方逮捕和扣留。霹雳州务大臣拿督沙拉尼今天透露，他已经接到消息，促请各方耐心等待警方调查结果，同时提醒人民代议士必须洁身自爱。与此同时，行动党霹雳州主席尼可敏发文告证实，被逮捕的正是巴硕博达马州议员天人奈都。不过，警方昨晚已经释放了他。尼可敏说，行动党已经要求天人奈都针对被逮捕一事提交书面报告，好让霹雳州和全国领导层了解真相。尼可敏强调，行动党非常重视民选代表的个人操守，不会姑息犯错的人。此外，社交媒体也大肆流传天人奈都可能会退出行动党，改为支持国盟，并在法庭为自己讨回清白。对此，天人奈都今天通过手机简讯回应英文媒体《星报》，强调这个传闻是假的。根据报道，天人奈都是在上个星期四连同48人一起被捕。过后，他和其中35人的尿液检验对毒品呈阳性反应。目前，他是在危险毒品法令第15之1之 A 条文下接受调查。农历新年文创市场以茶作为主题，宣扬大马多元民族特色。回头一起到五级免登文创园区瞧瞧。Hujan lebat sejak jam 6 petang Jumaat menyebabkan beberapa kawasan termasuk laluan utama. Kampung ni dah kira macam tenggelam. Sedih pasal rumahnya dah tak ada apa-apa langsung. I think second banjir yang paling teruk lah. Sedikit sebanyak inisiatif yang kita buatlah. Bantuan-bantuan memang mencukupi melebihi. Saya berbesar hati, terima kasih. Sebab kita ni semua satu Malaysia.还有2个星期就是农历新年，随着国内的疫情好转，沉浸2年的年货市场也重新回归，而且不少过去属于小本经营的业者转战网上交易，如今也尝试实体的文创市场。配合来临的水虎年，5级免登的文创园区 GMBB 就举行了以茶为主题的新年文创市场，融入各族文化，展现大马一家的精神。新春好茶银虎年文创市场以茶文化作为活动主题，从传统的茶叶、茶壶、茶道、日式小吃和果子，到较新颖的气泡饮品康普茶，应有尽有。为期2个周末的活动也安排了陶艺彩绘、花卉茶香手工皂、茶香润肤液、茶香蜡烛等工作坊。其中一个有趣的活动是由艺术推广组织 KL Sketch Nation 所主导的以茶作画。马来画家以华社经常饮用的茶代替颜料作为晕染的主要材料，教导绘画新手亲自为老虎贺卡添上神韵。 We try to use tea for painting because tea stains or coffee stains, they have a natural, beautiful color that creates like a specific feeling on the drawing. So we want more people to try that, so they can come with us, can paint for free, doing tea painting for greeting cards.
阿莫哈金认为，以茶作画比咖啡更有挑战性，尤其是茶渍的颜色相对浅，需要多次风干再堆叠，才能呈现所要的层次感，非常考验作画者的耐心。趁着农历新年到来，他们期盼通过新的技法和尝试，重新启发人们对传统文化的认知。The culture is getting thinner and not many people is doing it. That's why we are trying to relive that heritage, relive that culture of giving greeting cards, as well as we want people to sit down and try this very simple technique that you can do it at home. 另一场重头戏就是印度香料茶工作坊，让出席者也能在新年期间品尝其他民族的茶饮。业者林德梅里说，香料也可以促进肠胃消化，在团圆饭大鱼大肉之后，也是个适当的选择。I have a lot of customers that they prefer to drink it just like Chinese tea. That means they just add hot water to this tea bag and they drink like Chinese tea. Especially they want to have a better digestions and things like that. So after their meal, they like to have a cup of hot tea with spices. 与此同时，不少年轻人给传统技艺寻找新颖的用途，通过诙谐有趣的方式打入年轻人市场。其中，过去从事印章刻字的杨洪正就跨界到木刻拓印，寻找新的商机。也希望大家关注传统啊，但是我们可以在传统上面做创新啊，等等啊，比较特别的，他们通常会比较选这些比较特别的这样啊，就是比较创新的这个新年贺词啊，或者是图案啊。当然还有一些小孩子比较流行的啦，就是比较卡通式的这些。中华民族在世界各地落地生根，传承过程也和当地文化互相融合，汇集各种族的艺术创作，为马来西亚的农历新年抹上一层独一无二的色彩。马新社电视苏正义采访报道。百物上涨让民众大喊吃不消，一些无良商家为了谋取暴利，更是趁机抬高物价。从2020年3月到今年1月14号为止，国内贸易及消费人事务部一共接获了8555宗物价昂贵的投报。部长拿督亚历山大解释，大多数投报属于独立个案，并非全国性的现象。贸销部也一直严格执法，监督市场物品价格。Apabila kita cuba kesan, dia berlaku di setengah tempat saja, isolated cases, ya. Jadi bila penguatkuasaan kita pergi ke sana, kita kesan dan kita ambil langkah-langkah yang sewajarnya kita buat. Jadi kami senantiasa ada dengan penguatkuasaan kita yang sedia ada, kita dapat menguruskan ini. 部长今天为大马一家销售计划主持推介礼后，向媒体表示，他不否认在某些物价上涨，不过贸销部已经尽快调查涨价的原因。贸销部和财政部、首相署经济事务部、农业及食品工业部探讨策略，以协助减轻消费者的负担。他还说，民众可以善用消费者权利选购商品，一旦发现销售诈骗，可以向执法单位投报。东京大学考场外流血袭击案，高中生持刀伤人，3人蒙受轻重伤。回头有详尽报道。欢迎回来看国际新闻。日本东京大学星期六举行入学考试，考场外发生流血事件，好几名应考的高中生和路人被另一名学生持刀袭击，导致3人受伤。被逮捕的袭击者证实来自名古屋，是一名17岁的高中2男生。日本朝日新闻引述警方消息指出，3名伤者分别是住在东京都的72岁老翁，以及2名来自千叶县的18岁男高中生和女学生。案发地点位于东京大学地铁站附近。
初步调查显示，嫌犯和2名受伤的高中生并不相识，2人的伤势没有大碍。不过老翁则受重伤，在医院抢救。警方援引杀人未遂的罪名扣查嫌犯。一些媒体报道，嫌犯的干案动机可能是因为学习压力大，想犯案寻死。日本今天和明天都在举行大学生入学考试，全国一共设置了677个考场，应考生多达53万人。美国政府在新冠疫情高峰期曾经下达禁令，不准业者驱逐拖欠房租的租客。随着租客驱逐禁令在15号到期，纽约市就涌现了大量示威者游行抗议，要求州长延长禁令，防止数以万计无力支付的房租的租客流落街头。受到疫情影响，美国大量租客无力支付房租，从2020年9月开始生效的租客保护令被迫一再延长。就在纽约州租客驱逐禁令在15号到期的前一天，数百名示威者上街游行，要求州长延长禁令，避免2万户以上的纽约人露宿街头。I am prepared to do whatever it takes to help protect my neighbors who are at most at risk of being homeless because the governor won't act to provide stronger tenant protections to tenants. A greedy landlord, he tried to evict me in 3 courts, civil court, Supreme Court, and criminal court, because he's trying to force me out of my place. He's such an evil old person. My apartment is only $100, and he want to take that, my comfort zone, away from me. 示威群众希望通过抗议行动向政府传达延长驱逐禁令的诉求，并通过正当理由驱离法案，保护数百万名纽约租客。由于抗议游行影响当地的交通秩序，因此警方在半小时后开始要求示威者离开。不过示威群众坚持不走，执法人员便开始抓人。受疫情影响，缴不起房租的纽约房客一再获得驱逐禁令保护，但越来越多房东申诉，他们在疫情爆发后的2年内没有收到任何房租，同样面对经济压力。马新社电视综合报道。网球男单世界排名第1的球星德约科维奇进军澳洲网球公开赛，缔造生涯第21个大满贯的道路注定崎岖难行。澳洲政府基于德约科维奇在1月12号入境时提交的旅游声明，勾选了不符合事实的选项，而在星期五，也就是澳网赛开打的前3天，再度撤销了他的入境签证。就在当事人提出上诉之际，澳洲政府星期六早上再度逮捕他，理由是他没有接种新冠疫苗，对大众构成威胁。国际媒体报道，澳洲官方在法庭文件中指，这名34岁的网球天王留在澳洲有助长反疫苗情绪之嫌，必须将他遣送出境。不过，由于墨尔本法庭已经受理他提出的上诉，这导致德约科维奇恢复被拘留的状况。美国有线电视新闻网报道，澳洲联邦法院预定明天开庭，听取双方的陈述。好的，今天的华语新闻就播到这里，我是易杰，感谢你的收看，祝你周末愉快，我们再会。Ramalan cuaca ini dibawakan oleh Radiance Asset Berhad.
Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB menerima lebih 300 permohonan dan semakan kelayakan untuk pembaikan serta membina rumah pasca banjir di bawah inisiatif Rumah Kasih Keluarga Malaysia di Pusat Sehenti Tabika Kemas, Bukit Canggang. Inisiatif ini untuk mempercepat proses pendaftaran dalam menyegerakan bantuan kepada mangsa banjir yang layak. Bagi meringankan beban mangsa, KPLB turut memperuntukkan 50 juta di bawah inisiatif Rumah Kasih Keluarga Malaysia. Di bawah inisiatif tersebut, mangsa yang layak akan menerima RM15,000 untuk membaiki rumah, RM56,000 untuk membina baharu di Semenanjung dan RM68,000 untuk bina baharu di Sabah dan Sarawak. Setakat ini, KPLB telah menerima jumlah 1,879 unit rumah untuk baik pulih di kawasan banjir seluruh negara, manakala 165 untuk bina baharu rumah. Sukarelawan MITI dan agensi di bawahnya berkampung di Johor selama 4 hari bagi membantu mangsa banjir pada Selasa. Barangan keperluan asas turut disumbangkan kepada mereka yang terkesan. Sukarelawan tersebut berjaya meneruskan misi bantuan di beberapa kawasan sukar dilalui dengan menaiki pacuan 4 roda yang disumbang pelbagai badan korporat. Banjir yang berlaku baru-baru ini menyebabkan jalan di Kampung Jerang terputus dan ia menyukarkan 20 pelajar untuk ke sekolah pada hari pertama ia dibuka. Kehadiran anggota ATM menjadi penyelamat keadaan apabila kesemua pelajar dibawa menaiki sebuah bot tempur untuk menyeberang Sungai Teriang. Selain bantuan itu, ATM juga bakal menyiapkan jambatan baharu di kampung itu pada 22 Januari ini. Rancangan Malaysia ke-12, sebuah pelan hala tuju pembangunan negara bagi tempoh 2021 hingga 2025 yang memenuhi aspirasi keluarga Malaysia dan menggerak wawasan kemakmuran bersama 2020-2030. Bagi mencapai objektif, kerajaan memperuntukkan sebanyak RM400 bilion. Rancangan Malaysia ke-12 terdiri daripada 3 tema dan 4 pemangkin dasar. Tema pertama, menjana semula ekonomi. Kedua, memperkukuh keselamatan, kesejahteraan dan inklusiviti. Dan ketiga, melonjakkan kemampanan. 4 komponen pemangkin dasar ialah membangunkan bakat masa hadapan, mempercepat penerima gunaan teknologi dan inovasi, menambah baik ketersambungan dan infrastruktur pengangkutan dan memperkukuh perkhidmatan awam. Pencegahan masalah pertumbuhan bermula dari awal kehamilan. Para ibu perlu mendapatkan pemeriksaan berkala di klinik kesihatan. Pengambilan makanan yang kaya dengan nutrien amat penting agar memastikan berat badan bersesuaian sepanjang kehamilan. Amalan menyusukan anak dengan susu ibu sahaja selama 6 bulan pertama mampu mencegah masalah pertumbuhan. Berikan makanan pelengkap kepada anak seawal usia 6 bulan di samping meneruskan penyusuan ibu sehingga anak berumur 2 tahun. Bawalah anak kita ke klinik kesihatan secara berkala untuk pemeriksaan kesihatan penilaian pertumbuhan mereka. Sayangi anak kita dengan memberi perhatian kepada pertumbuhan mereka dengan gaya hidup yang sihat dan aktif. Jom jadi anak Malaysia yang tinggi, sihat selamanya. Hello there, I'm Kevin Barnaby and you're watching BERNAMA News. Good to have you with us. These are the top stories of the day. On Saturday, the Integrated Vaccination Administration Centres opened at several locations, received a warm welcome from city dwellers who came to get their booster shot. A BERNAMA TV check at the World Trade Center Kuala Lumpur found that the public began queuing in front of the entrance as early as 8 a.m. while being assisted by the safety and health team.
According to the centre's manager, Dr. Sharanjit Kaur, the vaccine administration process for the booster shot under the national COVID-19 immunization program this time around runs smoother than before. The whole process only takes 15 to 20 minutes to complete. Kita ada special needs punya lane juga. Alright, so dia akan kalau masuk tu, drop off tu, kita punya anggota APM akan membantu untuk lead dia macam express lane yang ada special need ke, special case tu, and dia akan ada bilik kat belakang actually. We have a room direct to them there, so kita akan assist mereka kat sana lah. The centre opens from 8 a.m. until 9 p.m. every day except for public holidays. People are advised to come only after receiving the appointment date via the My Sejahtera application. Sharanjit said to escalate the vaccination booster dose rate, they aim to administer 9,000 doses daily. Earlier, the government had announced 4 integrated vaccine administration centres with a larger capacity, which will start its operation in Klang Valley to increase the capacity of booster dose administration. 3 other integrated centres that started their operation on Saturday were PPV Axiata Arena in Bukit Jalil, PPV Ideal Convention Centre in Shah Alam, and PPV Soka Gakkai in Klang. Meanwhile, several booster dose recipients at the World Trade Center also praised the efficiency and the smooth operation of the program. The recipients also said they immediately confirmed their appointments after receiving the notification through the My Sejahtera application because of the rapid spread of the virus. It's very fast. I think the whole process for me was 20 minutes. Yeah, I just came in and then they are very efficient inside. But I believe if we keep extending it, probably later on it's going to be difficult to get the booster shot. Yeah, so I thought since it is given, so why not just finish it off? Malah nak fikir banyak kan, because of I don't know how, because of virus makin lama makin mutate, and then kita tahu everything because of uncertainty. That's the word. Satu atas kesedaran sendiri lah. Lagi satu galakan daripada majikan lah untuk kita ambil booster sebagai pelindung lah. Right, only 25 cases of myocarditis or inflammation of the heart muscle were detected within 21 days post-COVID-19 vaccination out of 433,674 admissions to 216 hospitals between February and September 2021. Health Director General Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah said that 14 cases were related to the COVID-19 Comirnaty vaccine manufactured by Pfizer, 9 were associated with Coronavac Sinovac, and 2 more related to Oxford AstraZeneca. Dr. Noor Hisham said the vaccine safety study, known as the case-based monitoring of adverse events following COVID-19 vaccination, was conducted by the Institute for Clinical Research, National Institute of Health. The Safe COVAC findings, National Pharmaceutical Regulatory Agency, adverse event following immunization reports, and real-world data are consistent with a very rare incidence of myocarditis after receiving the Comirnaty vaccine, compared with the higher risk of developing myocarditis from COVID-19 infection. Furthermore, most reported myocarditis cases were mild, self-limited, and spontaneously resolved. On concerns over vaccine-associated myocarditis and pericarditis cases, especially those using the messenger ribonucleic acid mRNA technology, including Comirnaty for the adolescent population, Dr. Noor Hisham said over 33 million doses of mRNA-based vaccines were administered in the country. NPRA has not detected any safety alert to prove the adverse effects of the Comirnaty vaccine, and the Health Ministry has assured the public that the government is committed to continuously monitoring any safety alerts from the current vaccination program. Myocarditis is an inflammatory heart disorder induced predominantly by a virus or autoimmune disease. Fully vaccinated individuals who tested positive for all variants of COVID-19 and are asymptomatic must undergo isolation for 7 days. Health Minister Khairi Jamaluddin said individuals who are positive for COVID-19 and are not fully vaccinated, unvaccinated, or asymptomatic must undergo the mandatory 10-day isolation.
Meanwhile, close contacts of COVID-19 positive cases who are fully vaccinated and have received their booster shot will be required to undergo a 5-day quarantine. Close contacts who have been fully vaccinated but have not received their booster shot, not fully vaccinated or unvaccinated, must undergo quarantine for 7 days. Close contacts who are asymptomatic must undergo the RTK-AG COVID-19 screening test, self-test, or go to the nearest health facility to get further treatment. Kyrie said all new isolation and quarantine procedures will be effective on Sunday, January 16th, and will also apply to those already undergoing isolation and quarantine. He explained that the new ruling was made after the Ministry of Health re-evaluated the surveillance and observation period based on data, science, and experiences from other countries relating to the management of positive COVID-19 cases and close contacts of confirmed cases. He said existing procedures for the management of travelers to Malaysia are still applicable. He added that the ministry had also stepped up the preparedness of the health service system to face the possibility of a rise in cases caused by the Omicron variant in the country. As such, the ministry recommends that individuals who are eligible to receive the COVID-19 vaccine to take the booster dose to achieve the optimal level of protection. Some COVID update cases now. New COVID-19 cases continue to decline, with 3,074 cases reported on Saturday. Health Director General Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah said there were 2,828 recoveries on Saturday. Dr. Noor Hisham said of the new cases, 99% were patients in categories 1 and 2, while only 30 cases were in categories 3, 4, and 5. A total of 193 patients were treated in the intensive care unit, and 90 cases required respiratory assistance. 10 new clusters were detected, taking the number of active clusters to 176. Well, the country recorded an infectivity rate of 1.0 on Friday. No new COVID-19 cases were detected among flood evacuees, although one case of infectious diseases, namely acute gastroenteritis, was reported on Saturday. Jom klik hasil. Wira nak kongsikan hasil kutipan cukai adalah penting untuk pembangunan negara. Hasil kutipan cukai ini merupakan sebahagian daripada bantuan berterusan kerajaan kepada seluruh rakyat Malaysia. Realitinya, semua bantuan kepada rakyat Malaysia dapat diteruskan kerana kita semua bertanggungjawab kepada negara. Jom kita bayar cukai. Jom klik hasil. Right, following the arrest of a state assemblyman from Perak who tested positive for drugs during a raid on an entertainment centre in Perak last Thursday, Perak Menteri Besar Dato' Sri Sa'arani Mohamad reminded all elected members of the State Assembly to set good examples and be a role model for the people. Sa'arani, when asked to comment on the matter, said that elected representatives from both the government and the opposition side should abide by the country's laws. He said as lawmakers, they are the source of reference for the community in their respective constituencies. Sa'arani said the Perak government is leaving it to the police to probe the case. Meanwhile, Perak DAP chairman Nga Kaw Ming in a statement said the assemblyman must submit a written report on his detention in the raid so that party leaders at the state and central levels were informed of the actual situation. In the meantime, Penang Narcotics Criminal Investigation Department Chief Mustafa Kamal Ghani Abdullah said police were waiting for a pathologist's report on the 54-year-old assemblyman's urine sample to complete the investigation papers. Parti Pribumi Bersatu Malaysia is of the view that instead of holding the Johor state election, all parties, regardless of political background, should work together and focus on the people's interests in these desperate times. Its Deputy President, Dato' Sri Ahmad Faisal Azumu, said the people's problems, especially the floods and COVID-19, should be given priority. And holding the state election at the moment might only anger the people. Satu perkara yang tentunya tidak begitu digemari oleh orang ramai. Namun jika itu berlaku di luar kawalan kami, saya bercakap sebagai Timbalan Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia, di luar kawalan kami, maka kita terpaksa ambil
bersama untuk mengambil bahagian di dalam pelang raya jika DUN dibubarkan. Namun saya berpandangan pada hari ini mungkin tiada keperluan untuk perkara itu. Ahmad Faisal, who is also the Youth and Sports Minister, told reporters this during the post-flood volunteer program of the Ministry of Youth and Sports in Muar on Saturday. He was asked to comment on Bersatu's preparations in the event of the dissolution of the Johor State Assembly and the rumours that the Johor state election will be held in the near future. He added currently cooperation with leaders from Barisan Nasional was also good. Di peringkat persekutuan memberi sokongan padu kepada Yang Berhormat Perdana Menteri yang datangnya daripada Barisan Nasional. Saya bekerja di Kementerian Belia dan Sukan, timbalan menteri saya datangnya daripada Barisan Nasional. Tidak ada masalah, kami bekerja dengan begitu baik. Mungkin ada segelintir satu atau dua pemimpin daripada Barisan Nasional yang memikirkan perlu ada perpecahan supaya menguntungkan mereka. He said that leaders need to be less political to avoid people's negative perceptions and start working together to find a common solution for current issues. Rumours on the dissolution of the Johor State Assembly and plans for the state elections started to circulate even more when political parties, including Pakatan Harapan Johor, admitted that they had discussed the matter in their recent meeting. Last Wednesday, Johor Menteri Besar Dato' Hasni Mohamad was reported saying that the Johor government was still monitoring and looking at the current situation regarding the need to hold a state election. Concurrently, Johor UMNO has dismissed speculation that the State Assembly would be dissolved. Johor UMNO Liaison Secretary Dato' Samsul Bari Jamali said Johor UMNO had not discussed the matter. According to Samsul Bari, UMNO and Barisan Nasional will continue to work as usual. He said that since the 14th general election, the party has continued to serve the people, adding that now they are also concentrating on efforts to help curb COVID-19 and the flood victims. He was met after attending a seminar on strengthening the Kulai parliamentary machine for GE15 in Senai on Saturday. Currently, the BN-led Johor government's majority in the State Assembly has been reduced by only one seat, following the death of Kempas Assemblyman Dato' Osman Sapian on December 21st last year. Presently, the BN-led state government has 28 seats, with BN having 16, Bersatu 11, and PAS 1. Pakatan Harapan has 27 seats out of a total of 56 state seats. Form 3 student Nur Shazrina Suryanto, a stage 4 cancer patient, was pleasantly surprised when Prime Minister Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob came to visit her home at Bangsapuri Megah Villa in Sepang. Ismail Sabri spent about half an hour with Nur Shazrina and her family during the visit. 15-year-old Nur Shazrina did not expect that her wish to meet the country's #1 leader was finally heard and arranged by Sepang UMNO Division Chief Nur Razli Said. Perasaan tu susah lah nak ucap sebab bersyukur sangat-sangat lah. Tak sangka dapat jumpa kan. So, dirasa macam terima kasih sangat lah dengan Datuk Seri sebab ni sudi melawat saya sekeluarga. The Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Sepang student told BERNAMA TV on Saturday that the Prime Minister was very concerned over her health and would donate a computer or tablet to facilitate her studies. Nur Shazrina was diagnosed with bone cancer in October last year. It is learnt that the cost of Nur Shazrina's treatment was entirely borne by the Selangor Zakat Board.
All right, moving along, the Rural Development Ministry will empower the Technical and Vocational Education and Training Program TVET offered by educational institutions under the ministry to boost the students' marketability in fulfilling industry requirements. Its Minister, Dato Sri Madze Khalid, said currently the marketability of TVET graduates under the ministry was between 87 and 88%. It could be further enhanced by identifying skills that perfectly match the industry. Jadi dalam TVET ni ada banyak bidang dan bila bidang tu maknanya you buat kursus di peringkat persijilan, di peringkat diploma, di peringkat ijazah. Ada 3 di peringkat persijilan, diploma dan ijazah. Tapi yang dia buat tu dia kena matching dengan industri yang ada. Tu contohnya oil and gas. Oil and gas ada dalam TVET UniKL. Boleh ke tidak matching dengan industri? Otomotif yang ada di dalam industri itu jenis mekanik yang macam mana yang diperlukan dalam industri otomotif, kereta moden ni. Madze told reporters this after handing over schooling aid vouchers in Kuala Nerang in Kedah on Saturday. He said the ministry would ensure all TVET courses offered are relevant so that skilled students can find employment easily after their studies. It would find ways to restructure to reduce the overlapping of courses offered by various institutions under the ministry. Iconic Worldwide Berhad aims to become a leading glove and face mask manufacturer with the opening of its 200 million ringgit manufacturing facility. Executive Director James Tan Chok Chia said the company had already locked in mass orders for gloves and face masks, predominantly from the US, Europe, Africa, and Asia. The new facility puts it on the right track to becoming a major player in the global market within 5 years. We started production on November 2021. For face mask, we started production last year, July 2020. So currently, for upcoming quarter, it's around 50-50. But going forward, it's 80% glove, 20% mask. Tan said this in his speech at the official opening of the factory by Penang Chief Minister Chow Kun Yeow on Saturday. With a total capital investment of 200 million ringgit, the factory is expected to have a minimum production capacity of 3.3 billion pieces of nitrile examination gloves and 220 million pieces of medical-grade face masks per annum. It would continue to expand its capacity to capture more market share from the global demand for personal protective equipment, targeting export markets such as the US, Europe, Africa, and the Middle East. The factory, sited on about 2.2 hectare land, is 80% automated. The company remained bullish on the outlook of the glove and face mask manufacturing industry. With a continued surge in demand for quality medical-grade products, the group projected huge opportunities in the sector. For traditional glove factories, for 1 million pieces of glove, they need 80 gloves. So currently, our target is 1 million pieces of glove. 80% automation is around 2 liters per million of gloves. Demand will be sustainable post-pandemic as markets and leaders worldwide are aware of the importance of PPE to prevent another pandemic outbreak. In the third and fourth quarters of its current financial year, ending March 31st, 2022, Iconic Worldwide will ship out some 500 million pieces of nitrile gloves to the US, Europe, Africa, the Middle East, and Southeast Asia. A non-governmental organization that fights for the rights of persons with disabilities, OKU Central, has channeled aid worth about 200,000 ringgit to flood victims nationwide. Its president, Dato Raz Adiba Radzi, said the aid, comprising various essential items and foodstuff contributed by the private sector, NGOs and individuals, had been distributed to the affected states such as Malacca, Selangor, Negeri Sembilan and Pahang. OKU Central dengan sokongan rakyat Malaysia dan NGO yang lain juga, kami bersama-sama untuk turun ke Padang dan memberi bantuan bukan sahaja daripada segi bekalan tetapi juga untuk membantu mengemas. Kami dengan bantuan unit udara bomba dan Polis Diraja Malaysia, kami memantau dari atas supaya kami dapat memberikan
apa orang kata pencerahan kawasan-kawasan mana yang boleh kita beri sokongan, dan ada juga beberapa kawasan yang mereka membuat penyelamatan untuk membantu mereka yang terutama yang di atas bumbung. Raza Diba told reporters after handing over aid for flood victims in Malacca and Sri Bendahara on Saturday. The contributions for the flood victims were handed over to Malacca Chief Minister Dato Sri Sulaiman Mat Ali. Raza Diba, who is also Malaysian national news agency BERNAMA chairman, said they also provided emotional support to victims who lost their homes or loved ones in the floods. The contributions raised for the flood victims reflected the spirit of unity and cooperation among Malaysian families. Meanwhile, Sulaiman said that he thanked OKU Central for the aid on behalf of the Malacca government and that it would be distributed as soon as possible to the affected victims. Sumbangan-sumbangan yang ini nanti dan mangsa-mangsa yang telah dikenal pasti akan diagihkan bersama, turut membantu mengagihkan sumbangan daripada mereka sendirilah, daripada OKU Central dan juga pihak JMB. In supporting and creating awareness about infertility among the general public, a group of Master of Business Administration final year postgraduate students from University Kebangsaan Malaysia will organize an auction, namely the Arts for Art Assisted Reproductive Technology campaign for the Tunku Aziza Fertility Foundation. Project manager of Kryptonate, S.R. Bapu Shreraj, said in collaboration with 12 local artists, the auction will feature their artworks in a non-fungible token. The fundraising project aims to raise around 100,000 ringgit, with a minimum bid of 12,000 ringgit for each painting. This art, it comes from 12 different artists. The whole concept of this art is very simple. We want to show the emotion from a childless parent to having a kid. So it's the journey, an emotional roller coaster journey to parenthood. The 12 exclusive artworks will be auctioned virtually via Kryptonate's social media platforms on January 29th from 1 p.m. to 5 p.m., while pre-bidding will start from January 23rd via the pentas.io website. Those who do not have a cryptocurrency account and want to purchase the exclusive artworks can channel their fund into UKM's account. Because you can fund your channel into UKM account, whereby we will help you to do the transaction into cryptocurrency and we will handle the purchasing for you. So it's also possible for someone who is not in the crypto world to actually work towards purchasing the art. For further information and links for the live auction, the public can check their social media accounts on Twitter and Instagram. Right, you might have heard about Cat Cafe before, but in Bangkok, Happy Birthday Cafe has opened its doors for customers to have a chance to get up close with some 110 birds and other feathered animals. Before we go, we leave you with visuals of this unique experience. We also would like to advise everyone to continue observing the COVID-19 guidelines and SOPs at all times, and as always, don't forget to wear your mask when in public areas. Stay tuned to BERNAMA TV for more news updates. I'm Kevin Barnaby. Goodbye for now. Dia mula dia gaduh-gaduh, lepas tu cinta.
Ramalan cuaca ini dibawakan oleh Radiance Asset Berhad. Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB menerima lebih 300 permohonan dan semakan kelayakan untuk pembaikan serta membina rumah pasca banjir di bawah inisiatif Rumah Kasih Keluarga Malaysia di Pusat Sehenti Tabika Kemas, Bukit Canggang. Inisiatif ini untuk mempercepat proses pendaftaran dalam menyegerakan bantuan kepada mangsa banjir yang layak. Bagi meringankan beban mangsa, KPLB turut memperuntukkan 50 juta di bawah inisiatif Rumah Kasih Keluarga Malaysia. Di bawah inisiatif tersebut, mangsa yang layak akan menerima RM15,000 untuk membaiki rumah, RM56,000 untuk membina baharu di Semenanjung dan RM68,000 untuk bina baharu di Sabah dan Sarawak. Setakat ini, KPLB telah menerima jumlah 1,879 unit rumah untuk baik pulih di kawasan banjir seluruh negara, manakala 165 untuk bina baharu rumah. Sukarelawan MITI dan agensi di bawahnya berkampung di Johor selama 4 hari bagi membantu mangsa banjir pada Selasa. Barangan keperluan asas turut disumbangkan kepada mereka yang terkesan. Sukarelawan tersebut berjaya meneruskan misi bantuan di beberapa kawasan sukar dilalui dengan menaiki pacuan 4 roda yang disumbang pelbagai badan korporat. Banjir yang berlaku baru-baru ini menyebabkan jalan di Kampung Jerang terputus dan ia menyukarkan 20 pelajar untuk ke sekolah pada hari pertama ia dibuka. Kehadiran anggota ATM menjadi penyelamat keadaan apabila kesemua pelajar dibawa menaiki sebuah bot tempur untuk menyeberang Sungai Teriang. Selain bantuan itu, ATM juga bakal menyiapkan jambatan baharu di kampung itu pada 22 Januari ini. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, wahai Tuhan kami mohon perlindungan-Mu dari segala penyakit sopak, gila, penyakit kusta dan dari segala penyakit-penyakit yang berbahaya. Ya Allah, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami ini sangat lemah, ya Allah. Tidak ada daya dan upaya melainkan dengan bantuan dan pertolongan-Mu, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, angkatlah wabak ini daripada kami, jauhkanlah dia daripada kami. Ya Allah, wahai Tuhan kami, sembuhkanlah sahabat-sahabat kami, jiran tetangga kami, masyarakat kami daripada penyakit ini. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkan dosa-dosa kami, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkan dosa kedua ibu bapa kami, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa setiap kaum muslimin, ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah kami dunia dan akhirat. Organisasi komersial boleh didakwa jika pegawai atau kaki tangannya memberi dan melakukan rasuah untuk mendapat sesuatu projek. Malah pengurusan syarikat turut boleh didakwa di mahkamah atas kesalahan yang sama. Pesalah akan didakwa di bawah Seksyen 17A Akta SPRM 2009, kesalahan rasuah oleh organisasi komersial. Denda tidak kurang 10 kali nilai suapan atau RM1 juta mengikut mana yang lebih tinggi atau penjara tidak lebih 20 tahun atau kedua-duanya sekali.
Salam hormat. Buletin bernama waktu ini bersama saya Herlina Palavi dan kami mulakan dengan laporan berikut. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pasir Berdama Terence Naidu yang ditahan pada Khamis kerana disyaki terlibat dengan penggunaan dadah di sebuah kelab malam di Perai Bukit Metajam mendakwa minumannya telah ditambah sesuatu. Tegasnya, beliau merasa terkejut ketika dimaklumkan ujian air kencingnya positif dadah sedangkan beliau tidak merokok. Menerusi kenyataan di akaun Facebooknya, Naidu berkata laporan polis telah dibuat supaya siasatan terhadap perkara itu diadakan. Beliau mempunyai seorang lagi saksi yang didakwa telah melihat keadaan itu dan saksi berkenaan telah pun memberi kenyataan kepada polis. Beliau dibebaskan dengan jaminan polis pada Jumaat. Sebaik sahaja dibebaskan, beliau telah membuat laporan polis untuk mempertahan dakwaannya. Beliau menegaskan akan mempertahankan diri untuk membuktikan beliau tidak bersalah. Terdahulu, Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Pulau Pinang ACP Mustafa Kamal Ghani Abdullah berkata, polis sedang melengkapkan kertas siasatan berhubung penahanan adun tersebut. Pihaknya ketika ini sedang menunggu laporan daripada patologi berhubung sampel air kencing adun berusia 54 tahun berkenaan bagi melengkapkan kertas siasatan. Sementara itu, Menteri Besar Perak Datuk Seri Sarani Muhammad mengingatkan mana-mana individu yang dipilih menjadi adun walau dari parti mana sekalipun perlu menjadi contoh dan teladan yang baik kepada rakyat. Ia termasuk kewajipan mematuhi undang-undang negara kerana mereka adalah penggubal undang-undang selain menjadi rujukan kepada komuniti di kawasan masing-masing. Polis Kuala Lumpur memohon mana-mana pihak yang kehilangan ahli keluarga atau saudara mara agar segera menghubungi atau tampil di balai polis di daerah itu atau mana-mana balai berdekatan susulan penemuan satu mayat lelaki tanpa identiti di jeti Klip-Klip Kampung Kuantan. Ketua Polis Daerah Kuala Selangor Superintendent Ramli Kasa berkata mayat lelaki lengkap berpakaian itu ditemukan setelah dimaklumkan orang ramai pada kira-kira pukul 9 pagi dalam keadaan tersangkut pada bahagian pokok di dalam sungai kira-kira 500 meter dari jeti tersebut. Berdasarkan maklumat terbaru yang diperoleh, mayat tersebut berkemungkinan dihanyutkan dari Bukit Sentosa, Kuala Kubu Baru, Bukit Beruntung, Hulu Selangor. Setakat ini, identiti mayat itu belum dikenal pasti, namun disyaki mayat warga asing berusia sekitar 40-an. Tiada sebarang pengenalan diri dijumpai pada tubuh mangsa dan pemeriksaan di tempat kejadian juga tidak menemukan sebarang petunjuk yang boleh dikaitkan dengan kematian mangsa. Pihaknya juga tidak menemukan sebarang tanda kecederaan akibat kelakuan jenayah pada tubuh mangsa dan setakat ini hasil bedah siasat adalah disebabkan lemas. 3,074 kes baharu positif COVID-19 dicatatkan pada Sabtu sekaligus menjadikan jumlah kumulatif kes positif di negara ini 2,805,337 kes. Bagaimanapun 3,044 kes atau 99% adalah kategori 1 dan 2, manakala 30 kes atau 1% adalah kategori 3, 4 dan 5. 2,828 kes sembuh dicatatkan menjadikan jumlah kumulatif pulih daripada jangkitan wabak itu kini 2,732,771 kes. Masih terdapat 193 kes memerlukan rawatan di unit rawatan rapi ICU dengan 90 kes daripadanya memerlukan bantuan pernafasan. Selain itu, 10 kluster baharu dicatatkan menyumbang kepada 176 kluster masih aktif setakat ini. Nilai purata kadar kebolehjangkitan atau R0 kebangsaan pula adalah pada paras 1 dengan 6 negeri melepasi paras 1 iaitu masing-masing Kuala Lumpur 1.08, Putrajaya 1.06, Sabah 1.05, Melaka 1.02, Negeri Sembilan 1.01 dan Selangor 1. Negeri lain kekal di bawah R01.
Tempoh pengasingan bagi individu positif COVID-19 bagi semua jenis varian dipendekkan kepada 7 hari sekiranya lengkap vaksinasi dan tidak mengalami sebarang gejala. Manakala individu positif COVID-19 bagi semua jenis varian yang tidak lengkap atau tiada vaksinasi atau bergejala pula dikenakan perintah pengasingan 10 hari. Perintah kuarantin bagi kontak rapat kepada kes positif COVID-19 termasuk jangkitan varian Omicron adalah selama 5 hari ke atas individu yang sudah dapat dos penggalak dan 7 hari bagi individu yang telah lengkap vaksinasi dan yang belum lengkap atau tiada vaksinasi. Kontak rapat juga perlu menjalani ujian RTK antigen sama ada di fasiliti kerajaan atau swasta pada hari ke-5 dan hari ke-7 serta diberi pelepasan kuarantin pada hari yang sama. Ujian pengesanan RTK antigen dijalankan sekiranya keputusan adalah negatif dan tidak bergejala. Kesemua prosedur baharu pengasingan dan kuarantin itu berkuat kuasa Ahad dan turut terpakai kepada mereka yang sedang menjalani pengasingan dan kuarantin. Ketetapan baharu itu dibuat selepas KKM membuat penilaian semula bagi tempoh pengawasan dan pemerhatian berdasarkan data, sains dan pengalaman negara-negara lain berkenaan pengurusan kes positif COVID-19 dan kontak rapat kepada kes positif. Prosedur sedia ada bagi pengurusan pengembara yang baru tiba ke Malaysia masih terpakai. KKM juga meningkatkan kesiapsiagaan sistem perkhidmatan kesihatan dalam menghadapi kemungkinan peningkatan kes susulan pelaporan kes jangkitan varian Omicron dalam negara. Justru KKM menyarankan kepada individu yang layak menerima vaksin supaya mendapatkan dos penggalak bagi mencapai tahap perlindungan yang optimum serta mengelakkan gejala jangkitan COVID-19 yang teruk serta komplikasinya. Hari pertama pembukaan pusat pemberian vaksin PPV integrasi di beberapa lokasi khususnya di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur WTC KL menerima sambutan memberangsangkan apabila ramai warga kota hadir bagi mendapatkan suntikan dos penggalak. Tinjauan kru Bernama TV di PPV Mega tersebut pada Sabtu menyaksikan orang ramai mulai berbaris di hadapan pintu masuk bangunan seawal 8 pagi sambil dibantu pasukan keselamatan dan kesihatan yang bertugas. Menurut pengurus PPV WTC KL, Dr. Saranjit Kaur, proses mendapatkan suntikan vaksin bagi program imunisasi COVID-19 kebangsaan penggalak PIK-B kali ini adalah lebih lancar berbanding sebelumnya. Proses mendapatkan suntikan dos penggalak itu mengambil masa 15 ke 20 minit. Kita ada special needs punya lane juga. Alright, so dia akan kalau masuk tu drop off tu kita punya anggota APM akan membantu untuk lead dia macam express lane yang ada special need ke special case tu, and dia akan ada bilik kat belakang. Actually we have a room direct to them there, so kita akan assist mereka kat sana lah. PPV WTC KL dibuka dari 9 pagi hingga 9 malam setiap hari kecuali cuti umum dan hanya boleh dihadiri setelah mendapat pengesahan janji temu vaksinasi menerusi aplikasi MySejahtera sahaja. Dalam usaha mempercepatkan kadar vaksinasi dos penggalak, pihaknya menyasarkan 9,000 dos dapat diberikan dalam tempoh sehari. Sebelum ini, kerajaan mengumumkan 4 PPV integrasi dengan kapasiti lebih besar akan mula beroperasi di Lembah Kelang bermula 15 Januari bagi meningkatkan kapasiti pemberian vaksinasi dos penggalak. Selain PPV WTC KL, 3 lagi PPV integrasi yang beroperasi mulai Sabtu ialah PPV Aziata Arena Bukit Jalil, PPV Ideal Convention Centre IDCC Shah Alam dan PPV Soka Gakai di Kelang. Sementara itu, penerima vaksin dos ketiga yang ditemui kru Bernama TV turut memuji kecekapan dan kelancaran pengoperasian PIK-B di WTC KL. Rata-rata penerima menyifatkan keseluruhan proses adalah mudah, cepat dan lancar selain turut dibantu para sukarelawan yang bertugas. Very
very fast. I think the whole process for me was 20 minutes. Yeah, I just came in and then they are very efficient lah inside. But I believe if we keep extending it, probably later on it's going to be difficult to get the booster shot. Yeah, so I thought since it is given, so why not just finish it off? Malah nak fikir banyak kan. Because of, I don't know how, because of virus makin lama makin mutate, and then kita tahu everything because of uncertainty. That's the word. Pemberian booster kali ni saya rasa berjalan lancar sebab urus dia pun ramai. So proses tu lebih teratur lah lebih kurang. Satu atas kesedaran sendiri lah. Lagi satu galakan daripada majikan lah untuk kita ambil booster sebagai pelindung lah. Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB akan memperkasakan pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET yang ditawarkan institusi pendidikan di bawah kementerian itu. Ia bagi meningkatkan kebolepasaran pelajar yang dapat memenuhi kehendak industri. Menterinya Datuk Seri Mahzir Khalid berkata, pada masa ini kebolepasaran pelajar lepasan TVET di bawah KPLB berada pada 87 hingga 88% dan ia boleh ditingkatkan dengan mengenal pasti kemahiran yang benar-benar boleh dipadankan dengan industri. Jadi dalam TVET ni ada banyak bidang dan bila bidang tu maknanya you buat kursus di peringkat persigilan, di peringkat diploma, di peringkat ijazah. Tapi yang dia buat tu dia kena matching dengan industri yang ada. Tu contohnya oil and gas. Oil and gas ada dalam TVET UniKL. Boleh ke tidak matching dengan industri? KPLB juga perlu memastikan semua kursus TVET yang ditawarkan mempunyai kekuatan agar dapat melahirkan pelajar yang benar-benar berkemahiran dan mudah mendapat pekerjaan sebaik mereka menamatkan pengajian. Pihak KPLB juga akan mencari jalan untuk mengurangkan pertindihan kursus latihan yang ditawarkan oleh pelbagai institusi pendidikan di bawah kementerian itu. KPLB mempunyai pelbagai institusi pendidikan berkaitan TVET, antaranya termasuk Giat Mara, German Malaysia Institute, UniKL, College Profesional Mara, College Yayasan Pelajaran Mara dan Institut Kemahiran Mara. Pelan pembangunan pelabuhan Kemaman bukan sahaja akan menjadi pemangkin baharu ekonomi penduduk setempat, malah akan berupaya menjadi pintu masuk utama perdagangan dan perindustrian Terengganu. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong berkata, pada masa ini kapasiti pengendalian kargo di Pelabuhan Kemaman berjumlah 7 juta tan metrik setahun dan pengendalian kargo akan meningkat kepada 33 juta tan metrik setahun apabila projek pembangunan pelabuhan itu siap pada tahun 2025. Pelabuhan Kemaman akan terus meningkat berdasarkan unjuran semasa pembangunan perniagaan pelabuhan dan apabila kapasiti pengendalian kargo meningkat, pastinya jumlah pelaburan sama ada dari dalam atau luar negara akan turut meningkat. Pelan pembangunan itu antara lain meliputi projek pemasangan 4 kren dan perluasan dermaga sepanjang 650 meter yang memperuntukkan kos hampir 1 bilion ringgit.
Kerja-kerja pemasangan kren dan perluasan dermaga akan bermula dalam masa terdekat dan dijangka siap pada tahun 2025. Projek pembangunan pelabuhan itu amat diperlukan berikutan permintaan daripada pemain industri yang semakin meningkat dan pada masa yang sama berupaya menjadikan Pelabuhan Kemaman sebagai hub komoditi dan perdagangan serta pintu masuk utama di wilayah timur bagi komoditi berasaskan industri berat serta minyak dan gas. Projek pembangunan di pelabuhan itu juga seiring dengan keperluan masa depan memandangkan Terengganu mempunyai kawasan industri terutamanya minyak, gas dan petrokimia. Pelan pembangunan itu juga akan membuka peluang pekerjaan yang luas kepada penduduk setempat dan memberi ruang kepada kontraktor tempatan. Kerajaan bersetuju membenarkan pengambilan pekerja warga asing dalam sektor yang dibenarkan. Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan berkata, proses permohonan bagi pengambilan pekerja warga asing akan dibuka secara berperingkat mulai 28 Januari depan. Permohonan bermula 28 Januari ini adalah bagi pengambilan 32,000 pekerja warga asing dalam sektor perladangan secara pengecualian khas. Manakala permohonan pekerja warga asing untuk sektor-sektor lain yang dibenarkan bagi penggajian pekerja asing termasuk sektor perladangan tanpa pengecualian khas akan mula dibuka pada 15 Februari. Permohonan boleh dibuat oleh majikan di laman web www.fwcms.com.my. Semua majikan diingatkan supaya mematuhi SOP kemasukan pekerja warga asing yang ditetapkan kerajaan merangkumi 4 fasa iaitu pra-pelepasan, semasa ketibaan iaitu tempoh kuarantin dan pasca kuarantin. Semua pekerja warga asing perlu menjalani tempoh kuarantin 7 hari dan ujian saringan COVID-19 2 kali dalam tempoh tersebut yang akan ditanggung majikan. Ketika ini, pusat kuarantin dan hotel bagi tujuan kuarantin berada di Lembah Kelang dengan kapasiti yang boleh ditampung hanya 10,000 orang pada satu-satu masa. Sehubungan itu, Datuk Seri M. Saravanan mengalu-alukan mana-mana pihak yang berminat menawarkan khidmat sebagai pusat kuarantin atau hotel bagi tujuan kuarantin dengan mematuhi syarat serta kriteria ditetapkan Agensi Pengurusan Bencana Negara dan Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri. Lebih ramai ahli kumpulan wang simpanan pekerja KWSP perlu bersara di bawah paras pendapatan garis kemiskinan jika kerajaan membenarkan pengeluaran tambahan. Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata ia berikutan kemerosotan berterusan simpanan persaraan ahli kerana hampir separuh ahli mempunyai simpanan kurang RM10,000 dan daripada jumlah itu 55% adalah bumi putra. Jadi kalau kita benarkan pengeluaran tambahan ni yang diminta ni oleh konon-kononnya lah oleh kajian ini menyebabkan lebih ramai ahli yang perlu bersara lah di bawah PGK, paras garis kemiskinan, dan juga menyebabkan beban yang besar lah kepada seluruh keluarga Malaysia di masa depan, terutamanya jika kegawatan ekonomi ini berlaku. Tengku Zafrul berkata demikian ketika mengulas mengenai kajian awam oleh Pemuda UMNO, lebih 97% ahli mahu kerajaan meluluskan pengeluaran simpanan KWSP iCitra RM10,000 secara sekali bayar. Setiap keputusan kerajaan perlu mengimbangkan antara kepentingan rakyat untuk jangka pendek dan juga jangka panjang. Beliau turut memberi jaminan kerajaan tetap peka dengan masalah rakyat dan pelbagai pendekatan diusahakan, antaranya menerusi bantuan keluarga Malaysia BKM yang memperuntukkan RM8.2 bilion kepada 9.6 juta penerima.
hasrat seorang remaja Nur Shazrina Suryanto yang merupakan pesakit kanser tulang tahap 4 untuk bertemu Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ditunaikan pemimpin itu tanpa dijangkanya sama sekali. Perdana Menteri meluangkan masa hampir 30 minit melawat Nur Shazrina di kediamannya pada Sabtu. Datuk Seri Ismail Sabri tiba tepat pukul 5 petang di kediaman Nur Shazrina di Pangsapuri Megahwila, Sepang, Selangor. Nur Shazrina berusia 15 tahun yang merupakan pelajar SMK Sri Sepang mula didiagnos menghidap kanser tulang pada Oktober tahun lalu. Baru-baru ini beliau menyatakan hasrat untuk bertemu Perdana Menteri kepada Ketua UMNO Sepang Nur Azli Said. Perasaan tu susahlah nak ucap sebab bersyukur sangat-sangat lah. Tak sangka dapat jumpa kan. So, dirasa macam terima kasih sangat lah dengan Datuk Seri sebab ni sudi melawat saya sekeluarga. Dalam lawatan itu, Perdana Menteri menanyakan perkembangan kesihatan Nur Shazrina dan akan memberi bantuan kelengkapan untuk pelajarannya, iaitu komputer riba bagi memudahkan pembelajarannya di rumah. Datuk Seri Ismail Sabri turut memberi sumbangan tunai demi memudahkan keluarganya. Difahamkan segala kos perubatan penyakit Nur Shazrina ditanggung Lembaga Zakat Selangor. Sejurus selepas lawatan itu, Perdana Menteri meluangkan masa melawat pasar malam berhadapan Pangsapuri berkenaan. Kira-kira 1,300 anggota polis ditugaskan membuat kawalan serta memantau pematuhan SOP selain memastikan kelancaran sambutan Taipusam di Batu Cave mulai Ahad hingga Jumaat depan. Ketua Polis Daerah Gombak ACP Zainal Muhammad berkata ia melibatkan 10 pegawai kanan polis dan 308 pegawai rendah polis daripada bahagian siasatan penguatkuasaan trafik yang akan memulakan tugas berkenaan dari pukul 7 malam Ahad sehingga pukul 12.30 malam pada 21 Januari ini. Penugasan berkenaan turut dibantu jabatan dan agensi lain termasuk Kementerian Kesihatan, Majlis Perbandaran Selayang MPS, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Pihak pengurusan kuil Sri Subramaniam Swami di Batu Cave akan menyediakan 3 pas khas bagi penganut yang hadir untuk upacara Palkodam, aktiviti sembahyang serta untuk berada dalam pekarangan kawasan sambutan itu. Tidak melebihi 6,000 orang setiap hari, 12 sesi sembahyang setiap hari pada 16, 17, 19 hari bulan, 16, 17 dan 19 hari bulan, bermula dari jam 5 pagi hingga 5 petang. Pada 18 hari bulan pula, sebanyak 18 sesi sembahyang yang dibenarkan bermula dari 5 pagi hingga 11 malam. Sementara setiap sesi sembahyang adalah selama 30 minit dan diikuti dengan 30 minit seterusnya untuk kerja-kerja sanitasi di tempat sembahyang. Selaras dengan larangan upacara membawa kavadi pada sambutan Taipusam kali ini, polis akan mengenakan kompaun kepada mana-mana pihak yang ingkar dengan arahan itu, selain kompaun kepada mereka yang tidak mematuhi SOP. Polis juga akan menutup 7 laluan sekitar Batu Cave semasa perarakan. Beberapa laluan alternatif dalam masa sama dibuka untuk melicinkan kelancaran trafik dan urusan masyarakat sekitar kawasan Gombak dan Batu Cave sepanjang sambutan itu. UMNO Johor menolak spekulasi berhubung pembubaran Dewan Undangan Negeri DUN yang dikatakan berlaku pada Sabtu. Setiausaha Badan Perhubungan UMNO Johor, Datuk Samsul Bari Jamali berkata, UMNO Johor juga tidak membuat sebarang perbincangan mengenai hal itu. Datuk Samsul Bari berkata, UMNO Johor kekal berkhidmat untuk rakyat dan kini lebih tertumpu kepada kerja-kerja membendung penularan COVID-19 dan situasi banjir yang teruk melanda negeri itu.
Kerajaan Negeri Johor yang kini dipimpin Barisan Nasional mempunyai kelebihan hanya 1 kerusi di DUN susulan Ahli Dewan Undangan Negeri Kawasan Kempas, Dato' Osman Sapian meninggal dunia 21 Disember tahun lepas. BN kini mempunyai 16 kerusi bersatu 11, PAS 1 dengan 28 kerusi, manakala Pakatan Harapan mempunyai 27 kerusi dari keseluruhan 56 kerusi DUN. Sekian buletin bernama waktu ini. Lindung diri, lindung semua. Dengan itu, salam hormat. Ramalan cuaca ini dibawakan oleh Radiance Asset Berhad. Organisasi komersial boleh didakwa jika pegawai atau kaki tangannya memberi dan melakukan rasuah untuk mendapat sesuatu projek. Malah pengurusan syarikat turut boleh didakwa di mahkamah atas kesalahan yang sama. Pesalah akan didakwa di bawah Seksyen 17A Akta SPRM 2009, kesalahan rasuah oleh organisasi komersial. Denda tidak kurang 10 kali nilai suapan atau RM1 juta mengikut mana yang lebih tinggi atau penjara tidak lebih 20 tahun atau kedua-duanya sekali. Walaupun rentas negeri dah dibenarkan, SOP kenalah jaga. Pak, boleh tutup muka. Dah buat ujian kendiri ke sebelum mulakan perjalanan? Gila, Pak. Abang! Aku tak peduli! வணக்கம். அனைத்தும் உங்களை பற்றிய BERNAMA தமிழ் செய்திகளுக்காக உங்களுடன் இணைந்திருப்பது நான் வினோத்குமார் சுப்பிரமணியம். தொடர்ந்து இன்றைக்கான தலைப்புச் செய்திகளை காண்போம்.
ஜோஹர் மாநில சட்டமன்ற தேர்தலை நடத்துவதற்கு தற்போது அவசியமில்லை. தைப்பூசத்தின் போது பத்துமலையில் அசம்பாவிதம் ஏதும் நிகழ்ந்தால் தாமே பொறுப்பேற்பதாக தான் ஸ்ரீ நடராஜா அறிவிப்பு. ஜோஹர் மாநில சட்டமன்றம் இன்று கலைக்கப்படும் என்று கூறப்படுவதை அம்மாநில அம்னோ மறுத்திருக்கின்றது. இவ்விவகாரம் தொடர்பில் ஜோஹர் மாநில அம்னோ எந்த ஒரு பேச்சுகளும் நடத்தவில்லை என்று அதன் தொடர்பு பிரிவு செயலாளர் டத்து சம்சுல் பாரி ஜமாலி கூறினார். 14வது பொது தேர்தல் முடிந்து இதுவரையில் மக்களுக்கு சேவை செய்வதே முக்கிய நோக்கமாக கொண்டு செயல்பட்டு வருவதாக டத்தோ சம்சுல் பாரி ஜமாலி குறிப்பிட்டார். ஜோஹர் ஒரு கூடுதல் தொகுதியுடன் தேசிய முன்னணியின் ஆட்சியில் இருக்கின்றது. கடந்த ஆண்டு டிசம்பர் 21ஆம் தேதி கிம்பாஸ் சட்டமன்ற உறுப்பினர் டத்து ஓஸ்மான் சஃபியான் மரணமடைந்ததால் அத்தொகுதி மட்டுமே காலியாகி இருக்கின்றது. நம்பிக்கை கூட்டணியிடம் 27 தொகுதிகளும் தேசிய முன்னணியிடம் 28 தொகுதிகளும் இருக்கின்றன. இதனிடையே ஜோஹரில் சட்டமன்ற தேர்தல் நடத்துவதற்கு தற்போது அவசியமில்லை என்று பெர்சத்து கட்சி கூறுகிறது. அரசியல் வேறுபாடுகள் இன்றி மக்களின் நலனுக்கு முக்கியத்துவம் வழங்கி அனைத்து தரப்பினரும் ஒத்துழைப்பு மேற்கொள்ள வேண்டும் என்று பெர்சத்து துணைத் தலைவர் டத்து ஸ்ரீ அஹ்மத் ஃபைசல் அசுமு தெரிவித்தார். வெள்ளம், கோவிட்-19 பெருந்தொற்று உள்ளிட்ட பல பிரச்சனைகள் எழுந்துள்ள இவ்வேளையில் சட்டமன்ற தேர்தல் நடத்தப்பட்டால் அது மக்களின் கோபத்தை தூண்டிவிடும் என்றும் டத்து ஸ்ரீ அஹ்மத் ஃபைசல் குறிப்பிட்டார். Ini satu perkara yang tentunya tidak begitu digemari oleh orang ramai. Namun jika itu berlaku di luar kawalan kami, saya bercakap sebagai Timbalan Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia, di luar kawalan kami, maka kita terpaksa ambil bersama untuk mengambil bahagian di dalam pilihan raya jika DUN dibubarkan. Namun saya berpandangan pada hari ini mungkin tiada keperluan untuk perkara itu. ஜோஹர் மூவாரில் இளைஞர் மற்றும் விளையாட்டு அமைச்சின் தன்னார்வல வெள்ள துப்புரவு நிகழ்ச்சியில் கலந்து கொண்ட பின்னர் அவர் இதனை தெரிவித்தார். கடந்த 2020ஆம் ஆண்டு மார்ச் மாதம் தொடங்கி நேற்று வெள்ளிக்கிழமை வரையில் உள்நாட்டு வாணிப மற்றும் பயனீட்டாளர் விவகாரத்துறை அமைச்சு KPDNHEPக்கு பொருட்களின் விலை உயர்வு தொடர்பில் 8555 புகார்களை பெற்றுள்ளது. இருப்பினும் இது ஒரு சில இடங்களில் மட்டுமே நிகழ்ந்திருப்பது அல்லது தன்னிச்சையான சம்பவமாக வகைப்படுத்தப்பட்டிருப்பதாக அதன் அமைச்சர் டத்தோ அலெக்சாண்டர் நந்தலிங்கி தெரிவித்தார். Dikatakan ada kenaikan harga. Apabila kita cuba kesan, dia berlaku di sesetengah tempat saja, isolated cases, ya. Jadi bila penguatkuasaan kita pergi ke sana, kita kesan dan kita ambil langkah-langkah yang sewajarnya kita buat. இன்று சனிக்கிழமை நடைபெற்ற மலேசிய குடும்ப விற்பனை திட்டத்தை அதிகாரப்பூர்வமாக தொடக்கி வைத்த பின்னர் செய்தியாளர்கள் சந்திப்பில் அலெக்சாண்டர் இவ்வாறு தெரிவித்தார். பொருட்களை தேர்ந்தெடுப்பதில் பயனீட்டாளர் உரிமையை பயன்படுத்துவதோடு விற்பனையில் மோசடி நிகழ்ந்தால் பொதுமக்கள் புகார் செய்ய வேண்டும் என்றும் அவர் வலியுறுத்தினார். சில பொருட்களின் விலை உயர்வு கண்டிருப்பதை மறுக்கவில்லை என்று கூறிய அவர் விலை உயர்வுக்கான அனைத்து காரணங்களையும் தமது தரப்பு கவனத்தில் கொண்டிருப்பதையும் சுட்டிக்காட்டினார். அனுமதிக்கப்பட்ட துறைகளில் அந்நிய தொழிலாளர்களை தெரிவிப்பதற்கு அரசாங்கம் இணக்கம் தெரிவித்துள்ளது. அந்நிய தொழிலாளர்களை தெரிவிப்பதற்கான விண்ணப்ப செயல்முறை வரும் ஜனவரி 28ஆம் தேதி தொடங்கி கட்டம் கட்டமாக திறக்கப்படும் என்று மனிதவள அமைச்சர் டத்து ஸ்ரீ எம் சரவணன் தெரிவித்தார். 32,000 அந்நிய தொழிலாளர்களை தோட்ட தொழில் துறையில் சிறப்பு விலக்குகளுடன் தெரிவிப்பதற்கான விண்ணப்பம் ஜனவரி 28ஆம் தேதி தொடங்குவதாக இன்று வெளியிட்ட ஓர் அறிக்கையில் டத்து ஸ்ரீ சரவணன் கூறினார். சிறப்பு விலக்குகள் இல்லாத தோட்ட தொழில்துறை உட்பட அந்நிய தொழிலாளர்களை தெரிவிப்பதற்கு அனுமதிக்கப்பட்டுள்ள இதர தொழில்துறைகள் பிப்ரவரி 15ஆம் தேதி தொடங்கி விண்ணப்பிக்கலாம். www.fwcms.com.my எனும் அகப்பக்கத்தில் முதலாளிகள் அந்த விண்ணப்பத்தை செய்யலாம். இதனிடையே அனைத்து முதலாளிகளும் அந்நிய தொழிலாளர்களை தெரிவிப்பதற்காக அரசாங்கம் நிர்ணயத்திற்கும் செயல்பாட்டு தர விதிமுறையான SOPக்களை முறையாக பின்பற்ற வேண்டும் என்றும் சரவணன் வலியுறுத்தினார்.
இவ்வாண்டு கடுமையான கட்டுப்பாடுகளுடன் தைப்பூசம் நடத்துவதற்கு அரசாங்கம் அனுமதி அளித்திருக்கின்றது. இருப்பினும் செயல்பாட்டு தர விதிமுறைகள் முறையாக பின்பற்றப்பட்டு தைப்பூசம் அனுசரிக்கப்படுமா என்று சில தரப்பினர் கேள்வி எழுப்பி வருகின்றனர். இந்நிலையில் தைப்பூசம் தினம் அன்று பத்துமலையில் 9,000 பேர் கூடுவதற்கு அனுமதி வழங்கப்பட்டிருக்கும் வேளையில் அங்கே அசம்பாவிதம் ஏதும் ஏற்பட்டால் அதற்கு தாம் பொறுப்பேற்றுக் கொள்வதாக கோலாலம்பூர் மாரியம்மன் தேவஸ்தான தலைவர் தான் ஸ்ரீ ஆர் நடராஜா தெரிவித்தார். ரெஸ்பான்சிபிள் எடுத்துக்கிறதுன்னு கேட்கிறாங்க. அவரே கேட்கலாம், who is going to take the responsible? நேற்று கூட அமைச்சர் பேசல. இதுதான் அந்த பிரச்சனை ஓடிட்டு இருக்குது. எங்களை பொறுத்த வரைக்கும் நான் ரெஸ்பான்சிபிள் எடுத்துக்கிற தயாரா இருக்காங்க. நான் உண்மையை சொல்றேங்க. ஒரு தேவஸ்தானத்தின் தலைவர் என்ற முறையில இந்த மக்களுக்கு பாதுகாப்பு இருக்கணும், அவர்கள் நோய் இருக்கக்கூடாது, அதை உறவக்கூடாது, எல்லாரும் SOP கடைபிடிக்க வேண்டும் என்று சொல்வதில் எனக்கு எந்த மாற்று கருத்தும் இல்லை. ஏன்னா அந்த நோய் பரவாமல் இருக்கிறது தான் முக்கியம். அப்படி யார் பரவிட்டோம் இதனால தான் நாங்க நிறுத்துறோம் சொன்னா யாரதான் ரெஸ்பான்சிபிள் எடுத்துக்குவாங்கன்னு சொன்னா நான் எடுத்துக்கிறேங்க. அதுக்கே நீங்க எல்லாம் அவரோட கேள்வி கேட்டு இருக்காங்க, யார் எடுத்துக்கிறது யார் ரெஸ்பான்சிபிள் எடுத்துக்கிறோம், நாங்க எடுத்துக்கிறோம். இருப்பினும் இதற்கு பொதுமக்களின் ஒத்துழைப்பு மிகவும் அவசியம் என்று தான் ஸ்ரீ ஆர் நடராஜா கூறினார். மற்றொரு நிலவரத்தில் நேர்த்தி கடன் செலுத்த மலைக்கு செல்லும் பக்தர்கள் நேர்த்தி கடனை செலுத்தியவுடன் உடனடியாக திரும்பிவிட வேண்டும் என்று நடராஜா அறிவுறுத்தினார். பால்குடம் எடுக்கிறவங்களும் டேக் போட்டுக்கணும், மற்றவர்கள் மேல போறவங்க போட்டு வேடிக்கை பார்க்கக்கூடாது. சாமி கும்பிட்டு திரும்பிடணும் உடனடியாக, மற்றவர்களுக்கு வாய்ப்பு கொடுக்கணும். அதுதான் முக்கியம். அங்க மேல உட்காந்துக்கிறது அங்கே நின்றுக்கிறதெல்லாம் வேணாம், அங்கேயே போக சொல்லுவாங்க. ஏன்னா மற்றவர்கள் நீங்க எல்லாம் வாய்ப்பு கொடுக்கணும். போயிட்டு முருகனை பார்த்துட்டு உங்களோட நேர்த்திக்கடனை அழிச்சிட்டு நேர்த்திக்கடனை கடமை நிறைவேற்றிட்டு நீங்க உடனடியாக திரும்பிடும். அப்ப திரும்பிட்டா அந்த டேக் நாங்கள் வாங்கிக்கிறோம். அடுத்த பேர் அனுப்புறது. தைப்பூசம் தினத்தன்று பத்துமலை வருகின்றவர்கள் SOP-களை முறையாக பின்பற்றி இவ்வாண்டு தைப்பூசத்தை அசம்பாவிதங்கள் இன்றி ஒற்றுமையாக நடத்த வேண்டும் என்று அவர் கேட்டுக்கொண்டார். இன்று பத்துமலையில் நடைபெற்ற செய்தியாளர்கள் சந்திப்பில் அவர் இந்த தகவல்களை பகிர்ந்து கொண்டார். ஸ்லாங்கூர் பத்துமலை திருத்தலத்தில் தைப்பூச கொண்டாட்டம் செயல்பாட்டு தர விதிமுறை SOP-ஐ பின்பற்றி சீராக நடைபெறுவதை உறுதி செய்ய நாளை தொடங்கி அங்கு சுமார் 1300 போலீசார் பணிக்கு அமர்த்தப்பட்டிருக்கின்றனர். 10 உயர் போலீஸ் அதிகாரிகளும் போக்குவரத்து அமலாக்க விசாரணை பிரிவைச் சேர்ந்த 308 போலீசாரும் நாளை 7 மணி தொடங்கி ஜனவரி 21ஆம் தேதி நள்ளிரவு 12 மணி வரையில் பணிக்கு அமர்த்தப்பட்டிருப்பது என்று கோபா மாவட்ட போலீஸ் தலைவர் SP ஜைனல் முகமது தெரிவித்தார். சுகாதார அமைச்சு, ஸ்லாயாங் நகராண்மை கழகம், மலேசிய தீயணைப்பு மற்றும் மீட்பு குழு, தற்காப்பு அமைச்சு உள்ளிட்ட இதர நிறுவனங்களும் துறைகளும் இந்த பாதுகாப்பு பணியில் ஈடுபடும் என்று SP ஜைனல் முகமது குறிப்பிட்டார். இந்நிலையில் பால்குடம், பூஜைகளில் கலந்து கொள்வது மற்றும் ஆலய வளாகத்தில் இருப்பது ஆகிய நடவடிக்கைகளுக்கு 3 வெவ்வேறு சிறப்பு அட்டைகளை ஸ்ரீ சுப்பிரமணியர் ஆலய நிர்வாகம் தயார்படுத்தும் என்றும் அவர் தெளிவுபடுத்தினார். இதனிடையே தடை விதிக்கப்பட்டிருக்கும் காவடியை கொண்டு வருவது உள்ளிட்ட நிர்ணயிக்கப்பட்ட செயல்பாட்டு தர விதிமுறை மீறும் தரப்பினர் மீது அபராதம் விதிக்கப்படும் என்றும் அவர் எச்சரித்தார். இந்த பாதுகாப்பு பணியின் போது 7 வழித்தடங்கள் மூடப்படுவதாக அவர் கூறினார். கடுமையாக்கப்பட்ட செயல்பாட்டு தர விதிமுறைகளுடன் தைப்பூசம் கொண்டாட்டத்திற்கு அனுமதி வழங்கப்பட்ட வேளையில் அக்காலகட்டத்தில் வழக்கமான தைப்பூச கடைகளுக்கு தடை விதிக்கப்பட்டது. இதன் தொடர்பான அறிவிப்பு இறுதி கட்டத்தில் செய்யப்பட்டதால் முன்னேற்பாடுகளுடன் வியாபாரத்திற்கு தயாராக இருந்த பல சிறு வியாபாரிகளின் நிலைமை கேள்விக்குறியாகி இருக்கின்றது. குறிப்பிட்ட நாட்களுக்குள் விற்று முடிக்கப்பட வேண்டிய இனிப்பு பலகார வியாபாரிகளுக்கு இத்தடை பேரடியை ஏற்படுத்தியிருப்பதாக கில்லானைச் சேர்ந்த பலகார வியாபாரி பிரபு மரியடாஸ் தெரிவித்தார். கடந்த ஆண்டு தைப்பூசத்திற்கு அனுமதி வழங்கப்படவில்லை. ஆயினும் இம்முறை அக்கொண்டாட்டத்திற்கு அனுமதி வழங்கப்பட்ட போதிலும் இறுதி நிமிடத்தில் கடைகளுக்கு அனுமதி அளிக்காதது தங்களுக்கு பெரும் நஷ்டத்தை ஏற்படுத்தியிருப்பதாக பல ஆண்டுகளாக இத்துறையில் ஈடுபட்டிருக்கும் பிரபு மரியதாஸ் குறிப்பிட்டார். இப்போ கோயிலில் ரீஃபண்ட் பண்ணுறேன்ட்டாங்க, அந்த 1800 கொடுக்குறேன்ட்டாங்க. அதை பற்றி பிரச்சனை கிடையாது. மற்றபடி இந்த பை கடை ஜாமான், மாவு ஜாமான், இந்த ஆவுளு கடலை இது எல்லாம் ஸ்டக் ஆயிடுச்சு. இது குறைஞ்சது ஒரு 7000 8000 ஜாமான் மாட்டிக்கிச்சு. இப்போ இந்த ஏற்கனவே வீடியோ செஞ்சு போட்டு டிக்டாக்கில் வைரல் ஆனது மக்கள் உதவி பண்ணியிருக்கு.
ஒரு ஆள் 100 வெள்ளி 200 வெள்ளி இந்த மாதிரிலாம் வாங்கி அவங்க வந்து ஆசிரமம் அந்த மாதிரிலாம் கொடுக்குறாங்க. அதில் ஒரு 1000 வெள்ளி 1500 வெள்ளி சப்போர்ட் கிடச்சிருக்கு. மேற்கொண்டு வந்து எனக்கு இன்னும் ஒரு 4000 வெள்ளி 5000 வெள்ளி தேவை. 2020ஆம் ஆண்டு முதல் நாட்டில் அமலில் இருந்த நடமாட்ட கட்டுப்பாட்டு உத்தரவு PKPயினால் ஏற்பட்ட பொருளாதார பாதிப்பை கையாளுவதற்கு இந்த தைப்பூச கொண்டாட்டம் ஒரு வாய்ப்பாக அமையும் என்று தாம் பெரிதும் எதிர்பார்த்ததாக அவர் தெரிவித்தார். இந்த PKP நடந்ததில் வந்து இத்தனை 2 வருஷமாக ஓடிக்கிட்டு இருக்கு இந்த கோவிட் பிரச்சனை. பூக்கடை கத்தி பேசுகிறாங்க, காய்கறி பற்றி பேசுகிறாங்க, எல்லா வியாபாரத்தை பற்றி பேசுகிறாங்க. இந்த லட்டை வந்து யாரும் கருத மாட்டுறாங்க. அவ்வளோ ஒரு இதாக போயிடுச்சு. நாங்கள் அதில் தான் வாழ்கிறோம். இதனிடையே கடந்த மாதம் ஏற்பட்ட வெள்ளத்தில் தமது குடும்பம் பாதிக்கப்பட்டிருந்த நிலையிலும் தைப்பூசத்தில் வியாபாரம் செய்வதற்கு தாங்கள் முழுமையாக தயார் நிலையில் இருந்ததாக பிரபுவின் மனைவி ஜோவானியா தங்கையா குறிப்பிட்டார். இப்போ திடீர்னு வந்து தைப்பூசம் செய்யலன்ட்டாங்க. இதுக்காக வந்து இந்த ஜாமானுங்கள்லாம் வந்து எங்களுக்கு எப்படின்னா காசாகனா போதும் அந்த அளவுக்கு. ஏன்னா வந்து போட்ட மாடலை வந்து நாங்கள் எடுத்தால் போதும், லாபம்லாம் வேணாம். அரசாங்கத்தின் முடிவினால் பெரும்பாலான சிறு வியாபாரிகள் பாதிப்புக்குள்ளாகி இருக்கக்கூடும். தாம் இவ்விவகாரம் குறித்து அதிகார தரப்பிடம் பேச்சுக்கள் நடத்த தயாராக இருப்பதாக செந்தோசா சட்டமன்ற உறுப்பினர் குணராஜ் ஜார்ஜ் தெரிவித்தார். பிரபு மாதிரி ஆளுங்க வந்து கஷ்டப்படுற டைமில் பார்த்தீங்கன்னா எப்படி அவங்களுக்கு உதவி செய்கிறதுனா we need to see எப்படி அரசாங்கம் வந்துட்டு we must find a place. இப்போ 10 கேஃப்லேயே வெளியே கோயிலுக்கு வெளியே ஒரு பெரிய தாராளமாக இடம் இருக்குது. we can actually I can speak to Mantri Basa to ask Majlis Perbandran Selayang to give right place ஒரு இடத்த கொடுங்க இவங்களுக்கெல்லாம் வியாபாரம் செய்யறதுக்குன்னு. தைப்பூச வியாபாரத்திற்காக பல சிறு வியாபாரிகள் முன்கூட்டியே பல முன் ஏற்பாடுகளை செய்திருப்பர். ஆயினும் அவை இக்காலகட்டத்தில் பயனளிக்காத ஒன்றாக மாறிவிடாமல் அரசாங்கம் தகுந்த நடவடிக்கை எடுக்க வேண்டும். இதனால் சிறு வணிக வியாபாரிகள் பலரும் பல நஷ்டத்தை எதிர்நோக்கியுள்ளனர் என்று கூறலாம். இவர்களில் பலர் கடைகளுக்கு முன்பணம் செலுத்திவிட்டிருந்தனர். அது மட்டுமின்றி பல நூற்றுக்கணக்கான பலகாரங்களையும் செய்துவிட்டு அதனை விற்பனை செய்ய முடியாமல் பல இடர்களை எதிர்நோக்கி